Okay, uh, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera dan selamat pagi. Uh, Alhamdulillah kita bertemu lagi dalam siri 100 tips and tricks untuk tulis dan terbit artikel di jurnal uh, Tersohor, uh, di penerbit Tersohor. So kita ada 100 tips and tricks hari ini. Uh, minta maaf kita mula lambat sikit. Uh, ini pun ramai lagi yang tak masuk. And saya rasa saya tak boleh nak tunggu lagi lah. Eh. Mohon maaf. Saya, saya rasa saya kena mulakan. Uh, takut nanti kita tak sempat nak habis uh, 100 tip and tricks ni dalam tempoh masa yang kita jangkakan. Jadi kita boleh mulakan. Okay. Uh, untuk sesi ni ada video rakaman. Eh. Jadi yang ramai juga dalam grup mention dia akan ada tapi dia on off. Jadi jangan risau uh, video, video rakaman akan diberi. Begitu juga dengan full slide. Okey full slide ni juga akan akan diberi. Jadi semua akan dapat. Okey untuk siri yang uh, belah pagi nanti, okey full slide tu saya akan bagi tengah hari nanti. Ah ha, waktu semasa kita break sebelum masuk sesi petang nanti full slide tu saya akan bagi. Untuk sesi pagi ni kita akan lihatlah sama-sama ha, a -sama, uh, perkongsian ini and yang mana kalau ada soalan boleh tujukan and dalam bentuk direct sebab kita akan pergi santai je ataupun boleh tinggalkan soalan ataupun tulis sebarang soalan, komen, cadangan dan sebagainya di dalam bahagian chat. Nanti saya akan tengok kalau menyala je dekat chat tu, saya akan saya akan respon lah. So kita akan bincang sama-sama bagaimana untuk menjawab ataupun diskusi berkaitan dengan sebarang soalan yang ditujukan. Okey. Uh, kita direct je kepada uh, satu demi satu jadi kita mulakan dengan tips nombor satu uh, seterusnya sampailah ke yang ke seratus okey alright kita pergi yang pertama okey yang pertama okey ramai lagi ni sebenarnya yang tengah masuk seorang-seorang masuk okey Okey, yang pertama adalah berkaitan dengan pemilihan jurnal. yang pertama adalah pemilihan jurnal. So, ini antara benda yang a uh, minta maaf kadang-kadang bahasa saya ni kadang guna bahasa pasar je. Uh, kebiasaannya researcher kat Malaysia ni eloklah sama ada pesyarah ataupun pelajar dia ada satu step yang baik tau pada peringkat yang awal iaitu dia orang dah ada draft artikel jurnal. Eh jadi uh, kalau dalam lah di alam maya ataupun bukan alam maya dia akan tanya dekat mana jurnal yang kita nak hantar. Eh, biasanya itulah uh, yang mudah, yang cepat, yang murah. Uh, kalau dia nak bayar nak cari yang murah. Jadi uh, sebenarnya itu juga kelemahan kita nombor satu Sebenarnya jurnal ni sebelum kita nak tulis, kita dah tahu dah jurnal kat mana kita nak hantar. Uh, itu yang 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 kita kena sedarlah. Sebelum kita start menulis, biasanya orang nak start menulis ni dah ada tesis, dah ada research grant, dah ada sedikit idea. Jadi dah ada dah. Sebelum menulis dah ada dah idea. Jadi bila dah ada idea tu, dah kena decide dah jurnal mana yang kita nak hantar. Jadi kalau tanya saya, walaupun orang kata itu adalah basic, sebenarnya kita kena setuju, sama-samalah kita kena setuju bahawa kita masih lagi kurang baik. Ataupun kita dalam peringkat sederhana untuk mengenali jurnal dalam bidang sendiri Yang tu kita kena akur lah Jadi kalau benda asas yang pertama kita tak tahu Ataupun kita tak tahu banyak Kita dalam peringkat sederhana Apa jurnal, apakah, nama jurnal lah Apa jurnal yang sesuai untuk bidang kita sendiri Yang itu pun kita tak dapat nak jawab dengan baik justru itu ada permasalahan untuk memilih jurnal Jadi ini peringkat yang paling kritikal bagi saya Uh, yang mana uh, kita kita masih lagi keliru ataupun tak boleh nak decide jurnal mana yang sesuai untuk artikel kita. Uh, jadi maka kita minta lah bantuan rakan-rakan kita, sahabat-sahabat kita ataupun siapa-siapa eh, kalau student supervisor lah untuk menentukan apakah jurnal yang sesuai untuk kita hantar. Okey. Untuk yang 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 berkaitan dengan nombor satu ni melibatkan beberapa tips. Okey. Uh, ni antara tips dia. Hantar artikel perlu tahu nama jurnal dulu Boleh mulakan dengan jurnal finder, suggester and matcher Kadang-kadang ada saya buat perkongsian Untuk kita cover jurnal finder, suggester dengan matcher ni Kadang-kadang mengambil masa setengah hari Untuk kita belajar semua ni Kena belajar macam mana nak guna jurnal finder daripada sign direct Jurnal finder daripada willy Jurnal suggester daripada springer Matcher daripada web of science Okay, kita juga boleh explore macam mana artikel yang kita nak hantar ni dengan gunakan Elsevier Journal Finder. Ni top publisher eh. Really Journal Finder, Suggester Suggester Journal dengan uh, web of science. Jadi ini adalah kita punya Journal Finder. Yang dua atas ni adalah finder, yang tu suggester dan bawah sekali ni adalah matcher. Jadi kita boleh hantar dekat uh, dekat platform ni. Okay, uh, platform ni macam mana? You type je dekat dekat Google berkaitan dengan Sign Direct ni ataupun Elsevier Journal Finder ataupun Sign Direct Journal Finder. Okey, sama juga yang lain-lain. Bila you type, you akan pergi dekat website dia, masukkan kita punya cadangan tajuk, masukkan kita punya abstract dan keywords. Lepas tu klik enter. So dia akan cadangkan berdasarkan keywords, abstract dan juga title Apakah jurnal yang sesuai dalam SFV yang kita boleh hantar? Begitu juga dalam Willy, really dalam Springer dan juga Web of Science. Okey, yang ni memang saya tak saya tak cover lah sebab nak cover tip nombor satu ni pun kadang-kadang setengah hari. Itu melibatkan tiga hingga empat jam lah. Tiga hingga lima jam lah untuk cover yang yang berkaitan dengan tip nombor satu. Jadi saya nak beritahu kat sini, uh, untuk semua yang ada hari ni, Okey, uh, saya boleh kongsi kalau you nak video lama saya, eh, video lepas-lepas yang berkaitan dengan journal finder saja setengah mature, itu you lihatlah detail. Tapi untuk tip and tricks ni, yang ni saya tak boleh nak cover lah. Kalau tidak nanti tip satu je dah sampai pukul 12. Jadi just nak beritahu tip nombor satu ni penting. Jadi kita nak tentukan journal mana yang kita nak hantar. Salah satunya boleh gunakan platform finder, suggester and matcher. So ada empat ni lah. Asservia Journal Finder, Wiley Journal Finder, Springer Suggester Journal dengan Manuscript Matcher. Okay, saya boleh bagi sokongan video eh, kan, dalam grup group kita, grup official. So saya, akan bagi sokongan video untuk berkaitan benda ni. Jadi nanti you all boleh refer lah untuk lebih jelas apa yang dia katakan sebagai general finder, suggested amateur. Tapi dalam tiga kata lain, ini point dia. Eh? Hantar artikel ni, kita kena tahu jurnal mana yang kita nak hantar. Jadi kalau kita tak tahu jurnal mana yang kita nak hantar, macam mana kita nak custom? Sebab jurnal ni ada dua perkara, iaitu custom and standard. Kita tak mampu untuk custom dengan standard kalau kita tak tahu jurnal mana yang kita nak hantar. Ramai, saya tahu ramai antara kita. Ha, saya pun juga macam tu dulu. Artikel dah siap, cuma saya tak tahu jenis kat mana nak hantar. Itu yang problem, sedikit problem lah. Jadi macam mana kita nak kita nak tahu yang bahawa artikel kita sesuai atau tidak. Jadi kita tak, tak tahu jenis kat mana yang kita nak hantar. Ha, itu kita kena sedar. Yang tu masalah kita nombor satu. Tu tips yang nombor satu. Jadi kalau sahabat-sahabat kita memang dah tahu, saya dah tahu dah jurnal mana saya nak hantar. Ya, jadi senang sikit saya nak tulis artikel. Saya tahu macam mana nak buat abstract. Saya kena refer jurnal tu macam mana nak buat abstract. Saya saya nak hantar dekat jurnal tu saya tahu macam mana dari segi presentation nak masukkan jadual ke gambar rajah. Saya tahu macam mana nak tulis satu perenggan yang baik. Saya tahu style tulis satu perenggan dia. Saya tahu sebab macam mana nak buat title sebab saya dah refer jurnal tu nak buat tajuk panjang ke tajuk pendek letak nama country ke tidak saya tahu jenis ni macam mana sifat dia dari segi penulisan tu kena kritis ke kena synthesize ke saya tahu macam mana dari segi outline sebab kita dah tahu jenis mana yang kita nak hantar jadi kita dah tahu macam mana orang kata kita nak custom custom adalah maksudnya dalam kata, dalam tiga kata lain adalah adapt lah nak ubah suai dan juga standard standard paling penting lah kalau kita tak boleh fulfill standard jenis tu possibility untuk reject tu tinggilah belum sampai dekat reviewer lagi Dekat, dekat orang kata Dekat chief editor Kalau kita hantar jurnal Dan uh, Dalam masa sehari uh, Seminggu Sebulan Dua bulan Paling lama tiga bulan lah. Kalau tiga bulan tu Tak ada respon Kadang-kadang kita kata Ramanya Diam je Tak ada respon je Kadang-kadang sebenarnya Lama tiga bulan tu positif Bermaksud Kita mungkin dalam stage Yang akan masuk Dekat reviewer Tapi kalau kita hantar ini uh, esok lusa kita tengok Email ada reply Itu uh, biasanya duka cita Biasanya duka cerita lah. Sebab chief editor membawa, uh, membuat decisions bahawa kita tak tak sampai standard dia. Uh, kita tak sampai standard dia. Tapi dia akan guna ayat sangat berlapik. Uh, dia kata, dia tak katalah kita punya artikel tak bagus. Tapi dia kata uh, mungkin Amin. ada lagi publisher atau jurnal yang lebih baik daripada uh, jurnal dia lah. Uh, biasa chief editor akan respon yang tu. Okay. Alright itu itu adalah uh, tips yang nombor satu. Jadi kita pergi pada tips yang nombor dua masih lagi dalam konteks pemilihan jurnal. Okay? Masih lagi dalam pemilihan jurnal. Okay. Macam saya cakap tadi minta maaf lah kalau, kalau ada yang terasa tapi kita kena jujur. Saya kena jujur dengan diri saya sendiri sebenarnya kita mencari jurnal. Eh? Kita tanya kawan-kawan kita mencari jurnal tapi kita kena aku sebenarnya kita lemah. Eh? Kita sendiri lemah. Kita pun tak tahu jurnal apa yang sesuai dalam bidang kita. Ha, Alright. Okey, kita pergi tips nombor dua. Okey, uh, kadang-kadang saya lambat sikit kan. Eh, bukan apa kan. Eh, saya masih lagi approve kawan-kawan kita yang masih lagi baru nak masuk. Eh. Maksudnya, dia orang baru nak join lah. Okey, uh, pemilihan jurnal juga secara praktikanya boleh menggunakan advanced search di top database and publisher. Okey, sebelum ni tips nombor satu dengan tips nombor dua ni saya combine. Tapi saya rasa saya kena asing. Uh, tadi platform untuk finder, suggester and matcher. Kedua, kita boleh gunakan, uh, katakan kita nak hantar di top publisher. And kita nak hantar top publisher. Of course lah kita kena buka SignDirect, Taylor Francis, Emerald, In The Science, Springer, Sage, Willi dan lain-lain. Ataupun kita buka, uh, macam tadi dah sebut kan, buka web of science atau Scopus dengan Simago. Okay, tapi konteks ni berlainan sikit. Kalau macam tadi, finder, suggesting and matcher, masukkan title, abstract dan keyword. Yang ini macam kita search macam biasa, cari bahan. Uh, macam katakan saya, saya buka dekat uh, sign direct. Saya buka sign direct, lepas tu saya search. Saya nak cari bidang. Katalah saya type... Uh, total quality management uh, contoh dia ataupun saya carilah berkaitan dengan propose tajuk saya gunakan keyword dengan tajuk saya berdasarkan kat situ kita kita cari macam cari bahan macam biasa uh, kita buatlah filter 5 tahun terkini daripada 2007 2018 5 2021 contohnya jadi dekat situ kita tahu uh, ada menemukan beberapa artikel kan asal kita nak asal kita nak cari jurnal tapi dia menemukan artikel so artikel tu akan tahu uh, nama jurnal tu dan di situlah sepatutnya kita hantar uh, jadi ada beberapa perkara yang saya nak kongsikan di sini okey tadi menggunakan finder Suggester dan matcher yang ini kita macam mencari artikel cari macam artikel macam biasa nak, nak tulis literature ke nak fahamkan metodologi kita gunakan beberapa keyword untuk cari bahan tapi motif kita kat sini bukan sekadar cari bahan dan kita nak tahu bahawa bidang kita ni berdasarkan keyword dan topik kita ni dia match dengan jurnal mana. Ha, jadi kat situlah yang kita akan hantar. Okey, untuk faham tentang tips nombor 2 ni, satu lagi satu perkara yang you all kena tahu adalah uh, yang berkaitan dengan manual. Manual ni begini maksud masuk dia. Okey, kita boleh tengok dekat artikel kita sebab ramai antara kita ni kan ada draft, draft artikel. Cuba tengok dekat draft artikel kita dekat bahagian rujukan. Dalam bahagian rujukan dan jurnal mana yang paling banyak kita cite. Ha, tengok dekat referen tu lepas lepas sebut nama authors tu biasa sebut nama jurnal lah. Cuba kita tengok jurnal mana yang yang mostly kita baca dan kita cite dalam kita punya artikel. Ha, ataupun daripada tesis kan nak pindah kepada artikel tengok pada tesis kita tu. Kita banyak rujuk referen tu dekat jurnal mana. Itu ha, tu secara manual lah. Kalau gunakan secara manual tu maksudnya tips nombor satu dan dua ni dia tak guna lah dia gunakan manual. Tapi saya suka sebut manual sebab perkara manual tu kita kena sokong dengan benda teknologi lah. Dengan tips nombor satu dan dua ni menggunakan teknologi. Nombor satu tadi gunakan finder, suggester dan matcher. Yang kedua ni gunakan top publisher dengan menggunakan advanced keywords kan kita menaipkan beberapa keyword yang match dengan tajuk artikel kita kita akan menemukan artikel di artikel tersebut ada nama jurnal so dekat nama dekat itulah tersebut yang kita boleh hantar tapi kena check lah maksudnya kita bukan terus ambil decision sebab dia akan keluar banyak artikel dekat banyak artikel tu kita tengoklah dekat frequency dia dekat jurnal mana so itu adalah option yang kedua Bukan apa, tips nombor 1 dan 2 ni saya nak bantu untuk you all semua untuk tentukan dekat jurnal mana yang kita kena hantar. Okay, adalah berapa perkara lain orang kata kenalah cermin artikel kita sendiri, kita ni baru nak up. Ada orang kata strategi hantar dekat Q4 dulu, hantar kat Q3 dulu. Okay, kalau boleh jangan hantar jurnal dekat US, carilah jurnal-jurnal yang dekat dengan UK. Itu, itu subjektif lah kalau tanya saya. Itu subjektif lah pilihan decision making untuk decide which one yang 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 jurasa mudah kan kadang-kadang kita ni tengok kawan-kawan kita ramai uh, publish dekat journal tu uh, tengok dekat Facebook kawan A ni hantar kat situ yang CB pun hantar kat situ kita pun membuat membuat keputusan untuk hantar kat situ juga jadi banyak keputusan-keputusan uh, yang kita ambil tu kadang-kadang tak cukup tak cukup terbaik lah. Ha, baik tapi tak cukup terbaik. Jadi just true tu saya bagi tips nombor satu dan nombor dua ni untuk pastikan bahawa kita menemukan artikel yang betul-betul match dengan kita punya cadangan uh, artikel. Okay? alright. Kemudian nombor tiga. Okay, nombor tiga ni saya rasa seramai yang tahu. Okay, saya tahu tips nombor satu dan dua tadi berat. Ha, memang berat lah. Lagi-lagi uh, tak pernah. Uh, biasa cari bahan kat Google je kan. Ha, tak pernah guna, bukan tak pernah lah. Ha, maksudnya uh, rasa macam eh tak apa kot, tak, tak pergi dekat advance search dekat top publisher pun still dekat search by Google akan temukan artikel yang baik. Ha, selalu kita ambil pandangan positif macam tu lah. Ha, tapi tidak eh. Kalau nak dapat artikel secara habis-habisan, memang kita kena gunakan platform Web of Science, Scopus dan juga top publisher advance search. Barulah kita akan menemukan jurnal-jurnal yang best-best, yang baik-baik tentang bidang kita. Guru-guru kita duduk situ, sifu-sifu kita duduk kat situ. Barulah citation bergerak, barulah action that akan naik. Kalau kita kat sini pun ramai pesyarah kan. Kalau kita citation kita slow, kan? maksud saya dia punya dia dia okey kan menaik meningkat tapi dalam keadaan yang perlahan saya rasa salah satu sebabnya sebab artikel kita terbit di, bukan di platform yang sepatutnya. Ha, kan? Yeah? Alright. Itu so, santai-santai je lah. Kalau ada soalan boleh terus tanya dekat bahagian chat nanti saya respon. Okey, nombor tiga. Menyiasat dan membuat analisis. Ha, ini maksudnya investigation lah. kan? Menyiasat dan membuat analisis ringkas dalam proses pembuatan keputusan untuk memilih jurnal dari segi aspek peluang dan potensi ialah kita ni kena kena ukur. Kalau saya lah kan, saya selalu melihat kepada peluang dan juga uh, orang kata persaingan. Okey, peluang dan juga persaingan. Jadi saya tahu jurnal tu kebanyakan jurnal di Malaysia. Contohlah jurnal di Malaysia ni kadang-kadang dia terbit dua kali setahun. Okey, dua kali setahun saja. Satu satu keluaran itu kan, dia ada 12 artikel. Biasanya jurnal ni dia jarang uh, range kalau dia plan untuk 12 artikel satu isu tu memang 12 artikel. Tak 11, tak 10, tak 13. Dia ngam-ngam. Kalau dia dah beritahu okey setiap isu ni akan keluar 12 artikel, maka 12 artikel lah. Jadi kalau 12 kali 2 sebab setahun 2 kali cuma 24. Cuba you bayangkan dalam bidang sains sosial. Kata, katalah ambil bidang yang paling ramai sekali yang buat postgrad iaitu bidang pendidikan. Jenama pendidikan tu dia terbit 2 kali setahun iaitu maksimum 24. Tapi yang nak hantar kat situ 24 ribu orang nak hantar kat situ kan? Jadi macam mana kita nak bersaing Nak, nak terpilih daripada 24 Daripada 24 ribu tu Saja je letak 24 ribu nampak banyak kan Tapi kalau saya saya rasa saya Kalau tanya kawan-kawan saya Kalau dalam bidang pendidikan Kalau general to scopus Memang dia jawab dengan saya Memang ribu lah Kita nak terbit 24 je setahun Tapi yang hantar memang ribu-ribu yang hantar jadi maksudnya dia banyak pilihan. So diorang pun akan pilih terbaik daripada yang terbaik. Ha, jadi kalau tanya saya kat situ peluang kita tipis dari segi statistik lah eh, masuk saya dari segi statistik dari segi numerikal kita nak pilih kita katelah 24000 tadi 24 daripada 24000 ah ha, jadi maksudnya kita sebagai daripada statistik tu untuk ada possibility untuk diterima artikel tu memang sedikit ada okay. mencabarlah ha, challenge kat situ kan ha, jadi carilah artikel yang aktif ha, yang pertama aktif kalau artikel kan Tahun ni 2 keluaran, tahun depan 1 keluaran, tahun satu lagi 3 keluaran, tak konsisten. Jangan hantar kat jurnal tu. Confirm confirm dalam masa yang terdekat dia akan discontinue. so dia akan ditarik scopus dia kerana menerbit tak konsisten. Salah satu sebab kenapa jenama tu ditarik balik adalah tidak konsisten. Okey, mula-mula dapat scopus 2 kali setahun je. Tapi bila dapat scopus tu dia, dia buat sebulan sekali. Dahlah sebulan sekali. Bukan 12 artikel je. Dia buat 100 artikel satu keluaran. Ha, jadi setahun ada 1,200. Itu ha, yang ramai jenah-jenah yang kat luar tu yang kena tarik discontinue. Antara top 3 reason dia yang tu lah. Ha, masih dapat skopus, dia terbit dua kali setahun. Baik je. Satu keluaran 12 artikel patuh je. Bila dia dapat skopus, dia lupa diri. Sebab dia nak dia nak, nak kejar profit. So maka dia akan terbitlah sebulan sekali. Malah ada satu jurnal tu bukan seratus, beratus-ratus Saya silap dekat lima ratus satu isu Bayangkan lima ratus kali dua belas Berapa banyak dia punya untung ha, Tapi elok je kita dapat skopus Selang sebulan dua dah dia kena discontinue Sebab apa? Sebab dia ingkar ha, Dia tak ikut yang seperti mana yang dijanjikan ha, Jadi audit dapat detect bahawa Dia sepatutnya terbit dua kali setahun Satu isu dua belas artikel je Tapi dia dah melebihi daripada sepatutnya Okay, Jadi carilah yang banyak volume dan juga isu dan juga carilah dalam satu isu tu banyak artikel dia. Macam tadi saya sebut, katakanlah diterbit setahun sekali, memang eh sorry, dia terbit sebulan sekali. Memang artikel ni dari awal lagi. Masa permohonan Scopus dengan Web of Science pun dia beritahu artikel ni terbit sebulan sekali. Dan setiap sebulan sekali tu dia nak 50 artikel. Ha maksudnya 50 kali 12 lah, banyak banyaklah. Dalam 600 Tapi dalam kes ni Dalam kes ni Saya nak mencadangkan itu jugalah ha, Tapi yang paling penting Make sure jurnal tu aktif Jurnal tu konsisten, Bukan jurnal yang akan discontinue Okey, pada masa sama Banyak peluang lah So banyak lah ha, Jadi kalau kata Tak ta dapat terbit bulan ni Bulan depan boleh terbit ha, Kalau jurnal lain ha, Kalau tak terbit tahun ni Tahun depan lah Bahasa dia Kalau tak terbit tahun ni Tahun depan lah ha, Tapi kalau jurnal ni Dia akan cakap Kalau tak terbit bulan ni Bulan depan lah ha, Jadi kalau saya, saya a, Tips juga lah ikut juga lah ada setengah dia macam Okay, tip nombor tiga dia, dia tak kisah sangat Yang penting terbit cepat lama tu Tak ada masalah ha, Jadi tapi ada yang melihat kepada Keperluan nak segera Jadi bila nak cari segera tu Ataupun nak cari yang pasti terbit Yang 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 penting kena terbit ha, Jadi kenalah cari peluang Bila nak cari peluang Bolehlah cari artikel jurnal yang aktif Yang mengeluarkan satu isu tu Banyak kuantiti dia dan dari segi volume tu mungkin setiap bulan satu ke ha, okay. Lebih kurang macam tu lah And. Eh? Okay Alright Nombor empat memilih jurnal yang right fit ha, Yang betul-betul sesuai dalam bidang kita lah ha, Sebelum saya zoom betul-betul yang nombor empat ni Banyak sahabat-sahabat kita ni sebenarnya uh, Yang pergi conference Maksudnya dekat conference tu lah peluang untuk menerbitkan artikel jurnal Kadang-kadang kita ni banyak spend masa dekat Instagram dengan Facebook. Jadi kita tengok banyak kawan-kawan kita dapat terbit artikel jurnal dari seorang ke seorang. Dekat situ kita pun take notes. Oh kawan kita hantar kat jurnal A, kita pun tulis kat buku kita. Lepas tu kan petang kan ada kawan kita terbit artikel jurnal hantar kat jurnal A juga. Okay, lepas tu kan malam kan ada orang dapat terbit artikel hantar jurnal A juga. So dalam minda kita dah fikir dah. Jurnal ni senang kot, ramai eh ya ni Daripada pagi, petang sampai malam semua hantar kat jurnal A Jadi kita pun nak start hantar kat jurnal A ha, Jadi kadang-kadang tengok jurnal A tu kenanya Kita dalam bidang pendidikan, kawan kita pun dalam pendidikan Tapi kita pelik, kenapa kawan kita ni hantar kat jurnal engineering Nama jurnal tu International Journal Engineering Technology Jadi kawan-kawan kita ni yang dalam bidang pendidikan Bukanlah pendidikan teknologi pun, pendidikan biasa Ada bidang bahasa, ada bidang pedagogi ada bidang uh, sastra semua hantar dekat jurnal international journal uh, engineering technology kenapa ha, sebab kita kena ada berindex scopus sebagai syarat bergraduat jadi kita berasakan tak apalah jurnal engineering technology pun tak apalah jadi yang penting kita boleh dapat Indeks scopus dan kita boleh bergraduat ataupun naik pangkat tapi sebenarnya kita silap kita sebenarnya terjun di tempat yang akan discontinue memang dia consider cepat lambat dia mana-mana jurnal kalau macam tadi engineering teknologi menembitkan artikel yang bukan bidang engineering teknologi dia akan discontinue. Itu yang paling tip. Tadi tip saya dah beritahu dah dia tak, dia tak konsisten. Tip yang nombor dua adalah bila dia bukan dalam bidang. Okey kita tengok dalam scope sebenarnya kalau tak ada dalam dalam jurnal, kadang nama jurnal unik kan. Aa, ada nama jurnal kalau kat Malaysia ni ada satu nama jurnal tu nama dia jurnal serangga. Ah serangga tu nama jurnal. Jadi takkan kita semua nak buat artikel kita kena ada perkataan serangga ataupun serangga sendiri dalam kita punya title kan. Jadi sebab tu kita kena tengok scope. So dalam jenis serangga tu apa scope cover dia? Ha jadi kita kena tengok juga dalam konteks tu. Jadi yang untuk tip nombor 4 ni sebenarnya saya cadangkan untuk menampakkan bahawa artikel kita tu fit. Ha jadi uh, cadangkan tajuk artikel ada keyword yang sama dengan nama jurnal atau scope of jurnal Maksudnya kalau kata nama jurnal tu International Journal of Innovation Management Jadi keyword kat sini adalah innovations So pastikan perkataan innovation ni Ni contoh kan Kalau yang baik, yang paling terbaik Perkataan innovation tu ada dalam tajuk Ada dalam abstract, ada dalam keywords Uh, itu ramai-ramai kadang-kadang, ramai -ramai oh dia cuba custom dalam title So dalam tajuk ada perkataan innovation Tapi dalam abstract tak nampak apa innovation Dalam keyword tak ada apa innovation Tapi itu, uh, saya cadangkan tadi Mula-mula kena pegang sama ada keyword tu dekat nama jurnal Atau scope of jurnal Saya ulang balik, keyword tu berdasarkan nama jurnal Ataupun scope of jurnal macam mana nak buat? Ha, dalam tajuk kita tu ada nama, oh, sorry, ada ada keyword berdasarkan nama jurnal atau scope of jurnal. Dalam abstract kita ada perkataan yang sama dengan nama jurnal atau scope of jurnal. Dekat keyword kita ada perkataan yang sama dengan nama jurnal ataupun scope of jurnal. Itu ha, yang kita kena faham lah bila kata betul-betul match. Betul-betul fit and and relevance lah. And, alright. Tip nombor lima adalah quality and benefits. Okay, kadang-kadang uh, kena take note jugalah sikit-sikit. Uh, video ni pun ada rakaman, eh, boleh tengah 2-3 kali. Kadang-kadang uh, dalam slide ni, saya cuba nak, nak bantu saya supaya point-point penting tu tak terlepas. Uh, tapi kadang-kadang bila saya membaca semalam atau kemarin ada poin-poin baru yang mungkin tak tertulis dalam slide nanti you all take note lah okey yang ni bukan apalah selain daripada KPI boleh sebut quality and benefit ni salah satu benda yang biasalah dalam dunia akademik ni adalah KPI jadi kalau di sini ramai juga studio postgrad you all tak boleh lari dengan KPI universities KPI pesyarah automatically KPI kepada kita punya supervisor jadi uh, dalam konteks ni banyak perbincangan yang menyebut tentang Uh, jurnal yang kena berindeks Web of Science and right? kena ada berindeks Scopus kemudian dari segi kuantiti orang cerita tentang citation orang cerita pasal H index orang cerita pasal Q1 orang cerita pasal Q2 Q3 Q4 orang sebut pasal ranking journals jadi itu perbincangan yang yang dibincangkan dalam universities itu memang agenda universiti utama sebab tu kalau nak cari pesyarah, dia tanya dulu soalan. Kadang-kadang soalan tu macam tak relevan sangat. Tapi terus tanya je. Secara ringkas, dah ada jenis tak? Kalau rasanya tak ada tiga jenis skopus, baliklah siap-siap. Rasa-rasa nak dapat jadi pesyarah tu tipis. Ada setengah universiti dah buat dalam iklan dah. Ada setengah universiti tu saya tengok dah. Kalau tak ada dua, tiga skopus tu tak, tak layak memohon. Tidak layak memohon. Jadi itu yang diperbincangkan. Elok daripada universiti, elok pesyarah, elok postgrad. Ha, nak minta jadi pesyarah pun diperbincangkan perkara ini. Jadi kita kena tahu lah. Eh, ha, jadi kalau itulah hasrat kita, itulah aim kita, itulah mission kita, matlamat kita, kita kena pastilah memenuhi. Ha, kalau macam pesyarah, eh, ha, dia kata dia kena dapat jurnal dua skopus setahun. Ha, jadi dia kena pastilah jurnal yang dihantar tu skopus. Okay, macam saya, siapa yang buat postdoc, siapa yang jadi research fellow. Ha, contohnya, research fellow nak Q1. Jadi saya kena pastilah artikel jurnal tu Q1. Okay, kita pula nak syarat bergraduat dia tahun ni. Kena tengok dekat universiti. Publish ke accepted? Ha, dia kata accepted. Jadi kita kena tahulah yang artikel tu akan accepted tahun ni. Ha, jadi ni semua perkara yang kita kena ambil tahu. Biasanya yang saya sebutkan, semua perkara yang saya tertulis kat sini ada dekat top publisher. Ini ha, ni beza dia kalau jenis-jenis yang bukan top publisher. Dia tak ada maklumat semua ni. Dia, kita tak tahu bahawa artikel tu relevant atau tidak. So dia ada tulis match, match score kal biasa kat top top publisher dia ada match score dekat dekat match score tu so dia akan beritahu dari segi bar dia bar tu menunjukkan relevance dekat top publisher je ada match score tu okey kemudian impact factors bila you nampak impact factor ni dia merujuk web of science okey kalau you nampak je perkataan impact factor ni kalau orang cerita jurnal ni ada impact factor ke bila sebut impact factor je itu adalah web of science Okay, itu sebagai knowledge. Ini saya tak adalah nak cover detail sangat tapi saya nak beritahu poin-poin penting. Bila sebut je impact factor itu adalah web of science. Okay, bila sebut site score. Site score ni menunjuk scopus. Ha, dia lain ni. Ni web of science punya scopus. Kalau berapa site score? Oh, tu bermaksud scopus. Berapa impact factor? Ah, tu bermaksud web of science. Okay. Kemudian ada worst ranking lah. Ha, worst ranking ni sebenarnya bukan worst ranking saja. Scopus ranking pun ada yang disebutkan macam Q1, Q2, Q3, Q4. Uh, macam mana nak faham? Q1 is better lah daripada Q2. Q2 lagi better daripada Q3. Q3 is better than Q4. Okay, dan macam mana nak baca? baca dia ada dia ada ada satu satu weightage formula. Okay. Jadi uh, ni contoh eh. Bukan bukan orang kata ni formula dia. Dia setiap bidang dia ada different-different weightage. Okey, yang nak tunjukkan sini kalau kata ada 100. Katalah kita ada satu jurnal yang yang okey berindeks Scopus ada 100. Ah ini tak exactly macam ni dia tak semestinya saya saya nak bagi mudah faham. Top 25 tu Q1, 26 hingga 50 tu Q2, 51 hingga 75 tu Q3, tapi 76 sampai 100 tu Q4. Ha, jadi kita nampak lah top 25 first tu dia adalah Q1 Yang last kali tu adalah Q4 Yang 76 ke atas tu adalah Q4 Tapi exactly dia tak berlaku macam tu Bukanlah orang kata oh kena Q1 kena top 25 Tak semestinya ha, Jadi mungkin ada Q1 tu mungkin lebih daripada 25 Mungkin sampai 70 70 pertama tu adalah Q1 Jadi itu ada dia punya weightage formula Yang kita kena tahu bahawa itu adalah uh, Adalah berbeza-beza ikut Ada uh, calculation web of science lain Calculation dalam Scopus pun lain ha, Jadi kita kena check dekat kita punya database website Kena tahu jurnal kita ni berindex Q berapa ha, Itu memang kena Kadang-kadang uh, ada yang kita tak boleh tengok Contoh kalau Scopus dia sediakan platform Simago Simago tu dia platform public Tapi dia lambat sedikit update Kalau yang original ataupun main website Untuk web of science dengan Scopus uh, Kita biasa menggunakan langganan universiti lah Yang gunakan library Baru kita boleh dapat fully access And fully access. Kemudian kita nak tengok accepted rate jugalah. Tengok journal ni pun dia akan beritahu berapa. Kan? Ha, tapi jangan terkejut. Di top publisher, okay, journal-journal yang baik ni, dia ada 3%. 3%? Eh? Bukan 30%. 3% je. Daripada 100 orang hantar, 3 je lepas. Ha, tu dia punya calculation dia lah. Ada yang 5%, ha, bawah 10%. Tapi jangan takut dengan nombor tu. Dia bukan apa tau. Dekat sini bila kita bila kita nampak 3%, kita lari. Tapi sebenarnya bila dia tulis 3% dia menampakkan kualiti ha, Menampakkan jurnal top publisher ni berkualiti ha, Accepted rate dia cuma 3% je Jadi kita pun ha, tak nak hantarlah sebab kita fikir chances Bila fikir chances kaya, oh, takutlah kita 3% kita tak hantar Tapi sebenarnya top publisher memang macam tu lah rate dia 3%, 4%, 5% tu biasa ha, Jadi jangan takut ha, Kalau tanya saya abaikan je lah accepted rate ni ha, Jangan Jadi menyebabkan kita jadi takut pula nak hantar kan Okey kemudian dia ada maklumat first decision kan. jadi first decision tu bukan beritahu accepted eh dia nak beritahu keputusan sama ada reject ataupun masuk dekat under review ha, belum accept lagi Itu ha, first decision masuk dia ah ha, jadi keadaan first decision tu dia beritahu kat sini 4 bulan jadi you kena kena sabarlah maksudnya lepas hantar artikel hari ni kita akan tak dapat apa-apa information pun ha, selain daripada you hantar tu automatic generate dia kata dia dah terima artikel kita tapi tak ada keputusan Tunggulah 4 bulan baru dia beritahu okey artikel kita masuk under review. Kita pun marah. Ai, kenapa baru masuk under review dah 4 bulan lepas kita hantar. Memang itu proses dia. First decision tu nak decide sesuai ke tidak. Kalau sesuai baru hantar dekat reviewer. Ha, tapi kalau tanya saya, rezeki kita tengok pada keadaan. Ha, dia berikut pada situasi. Kalau tanya saya, tengok pada hari. Yelah, kalau kita hantar tu waktu dia orang cuti. Lagi-lagi international. Dia bukan cuti macam orang Malaysia. Cuti sehari-sehari. Dia sekali cuti tiga bulan. Ha, sekali cuti tiga bulan. Ha, jadi kita faham lah. So kita hantar waktu time chief editor tengah cuti. Ha, dia tak semestinya macam orang Malaysia. Macam orang Malaysia. And kalau bos kita dua hari je, Our outstation ada pemangku lah. Ha, dia pemangku dah, ada yang akan kan? kalau dia orang, mungkin kalau cuti, cuti ya. ha, dia akan reply je kat email kita email kat dia, tengok dia respon dia kata memang tak ada dalam tempoh 3 bulan kita pun fikir, mak eh, 3 bulan lama je ha, kan? dia orang cuti 3 bulan ha, kita ni 3 bulan je uh, pergi latihan industri industri attachment ha, kan? 3 bulan, dia cuti 3 bulan ha, kan? alright, kemudian time to publication lah, time to publish maksudnya time to publish ni kadang-kadang Uh, ada setengah contoh post grad kan ada setengah universiti dia tak nak accepted dia nak publish jadi kita pun nak tengok tu lah, dari segi tempoh accepted to publish tu accept accept lah macam contoh saya hantar artikel jurnal saya tak kisahlah sebab bagi saya dah terbit tu alhamdulillah dah tapi daripada accepted nak ke publish 2 tahun kan maksudnya artikel tu dah accepted tapi nak tunggu publish 2 tahun ha, jadi memang jadi biasalah kalau kalau orang dah biasa memang betul jurnal memang ambil masa yang lama ha, jadi kalau 2 tahun tu tak apalah. Ha, tapi beza top publisher ni walaupun dia nak ambil masa terbit 2 tahun tapi artikel kita dah di online kan. Ha, cuma di online kan tu dia tak dia tak tulis uh, muka surat. Ha, dia tak ada tak ada muka surat yang spesifik. Lah. Dia di online kan je. Ah ha, kan tapi belum ada official muka surat uh, lagi. Okay, Kemudian open access bukan apa kadang-kadang ada ada macam saya pun saya suka open access Ha, saya suka hantar jurnal yang berindek Web of Science dan Scopus yang open access tapi percuma, tak kena bayar pun. Ha, ada orang dengar bila sebut open access kena bayar. Kalau yang bayar saya tak suka. Saya suka yang percuma. Dahlah jurnal tu Web of Science, Scopus pula tu, Q1 pula tu, Q2 pula tu, free pula. Ha, itu saya sukalah Open access pula. Ha, kan? Itu favorite lah. Favorite pada semua orang. Semua publisher memang, Eh buat publisher pula. Semua authors memang menginginkan artikel tu berindeks web of science dan scopus di top publisher dengan ranking Q1 di open access kan dan kalau hantar tak perlu bayar apa-apa ah -apa. kan lagi best kita hantar artikel kat tempat tu siap kita pula dapat duit macam kita orang tulis buku kan kita tulis buku hantar kat penerbit Lepas tu penerbit jual dapat apa royal, royalty kita dapat royalty tu tapi jurnal tak dapat realiti. Itu yang pelik pula. Kita tulis artikel, kita hantar kat publisher. Publisher terbitkan, lepas tu dia jual dekat library semua universiti dekat dunia ni. Dapat jutaan ringgit, satu sen pun tak bagi dekat kita. Jadi kalau tanya saya, dalam bab ni kapitalis sungguhlah tulis artikel ni. Dahlah tulis artikel kat dia kan. Lepas tu dia generate untung pula tu. Satu sen pun kita tak dapat. Okay? Alright. Kemudian tips yang nombor enam adalah hmm. mengambil peluang untuk submit di special issue. Ha, yang ni saya nak cerita. Antara yang awal-awal ni yang kalau sampai sampai orang kata dua puluh pertama ni memang benda-benda yang saya rasa dia biasa dengan kita. Ha, dia biasa dengan kita. Kita ni kalau nampak special issue yes. Ha, terus yes terus. Yes special issue. Senang nak terbit. Hai. Saya banyak baca tentang maksud special issue. Bukan itu maksud dia special issue ni dalam keadaan kita pandemik COVID-19 ni. Okay, artikel ni dah berusia 10 tahun. Sorry, jurnal ni dah berusia 10 tahun. So, dia adalah skop-skop dia. And, tetapi bila kita dalam 2 tahun kebelakangan ni, kita berhadapi isu pandemik COVID-19. Jadi, dia nak buat special issue berkaitan dengan COVID-19. Itu dia. Special issue ni merujuk pada, uh, orang kata spesifik. Uh, dan untuk keluaran kali ni, apa tema dia? Itu dia, bukan dia katakan special issue ni, yes mudah Okay, ya yeah, betul ada special issue ni ada kelebihan dia Contohnya di, di top publisher, bila kita buat special issue tu Dia bukan rancang sehari dua, dia dah rancang setahun sebelumnya ha, Dia rancang benda ni sebelum setahun, jadi dia dah rancang dah So dia dah beri chief editor pun dah plan, okay special issue ni cukup Kita tak banyak-banyak, special issue ni setahun satu je Ha, ini pun kalau tahun ni dah buat, tahun depan tak perlu buat Itu pun namanya special, special issue Tahun ni ada, tahun depan tak ada ha, Tahun satu lagi ada Ini special issue, dah lah jurnal tu terbit dua kali setahun Jurnal regular, yang biasa Dia buat special issue sampai empat ha, tu yang pelik Yang yang biasa dua je Special issue buat empat Buat tiap-tiap tahun pula tu ha, Tak lama lah tu, discontinue ha, Special issue pun nak beritahu bahawa banyak jurnal yang ditarik balik Scopus dia Disebabkan membuat special issue Bukan special lah ha, Melebihi regular ha, Kerap sangat Dia tak boleh nak bezakan Regular dengan special issue Apa beza antara regular dengan special issue? Sama je Oh special issue ni sebab kat conference Salah ha, Ramai yang kata Oh ambil dekat conference Jadi conference tu sebenarnya Ada yang memang ada Itu yang buat betul-betul Kerana dekat conference tu Memang ada tema dia Kadang-kadang kita ni kadang-kadang eh, buat conference I Memang ada tema Tapi kita ikut dan je Siapa yang hantar kita ambil je Ah ha, Maksudnya ada juga artikel yang tak ikut tema ha, Jadi kat sini Lepas tu dah jadi tema Kita pula pilih artikel tu masuk dalam jurnal tu Dan jurnal tu pula terbit Dan bila audit tengok Eh ni topik apa ni ha, Ingat auditor dia bukan dalam bidang ha, Kalau kata you bidang management Auditor bidang management tidak dia berdasarkan keyword orang bidang biotech. Orang biotech mana tahu badang mana tahu sangat management. So dia kata eh tak dalam title tak ada pun kena dengan nama jurnal. Eh you punya nama you punya jodoh latika tak sama pula dengan skop. Eh di bidang lain ni kan bidang management ni. Ha nampak. Ha itu yang kena bagi penalti. Tak adalah terus kena taik di scopus kan. Dia adalah penalti dia akan reduce mark. Selama-lama so, lama tu kalau berterusan dia akan discontinue lah. Ha, jadi Uh, special issue tu dia sebenarnya lebih potensi kerana lebih khusus tu je Kebetulan memang betul lah uh, kita memang nak buat COVID-19 jadi memang kena sangat dengan special issue itu baik sangat baik sebab dia akan meningkatkan peluang kita lebih tinggi uh, pengususan scope memberi lebih potensi untuk terbit kerana yang submit artikel adalah sedikit kurang sebabnya jelas sebab because of adalah topik management dalam COVID-19 mungkin tak ramai yang menulis. Okay proses lebih konstruktif dan masa terbitan biasanya adalah tepat pada waktunya. Biasanya kalau dia plan, so dia kata dia buat call of paper untuk special issue submit bulan 2. So dia memang predict dia dah dah, dah deal dengan top dengan dengan apa chief editor dan lain-lain bahawa chief editor akan plan dengan team bahawa kita akan terbit bulan 8. So memang exactly dalam bulan 8 akan terbit. Biasanya special issue ni dia orang dah plan setahun awal jadi dia orang tahu dah bila cut off, apa nak buat, bila yang dijangkakan terbit. Ha, biasanya special issue ni lebih dekat situ lah. Kelebihan special issue dia akan terbit pada masa yang dijanjikan lah. Ataupun di masa yang ditetapkan. Eh, yang dirancangkan. Okey, kemudian tip nombor tujuh. Tidak digalakkan untuk memilih jurnal yang ada potensi personal agenda atau bias. Ini nak cerita pasal benda ni banyak. Kau kata saya pandai-pandai. Tapi sebenarnya dia berlaku dalam, dalam orang kata apa, kitaran. Kitaran proses. Kitaran lah sebab artikel ni dia bermula daripada raw kita kena buat research, kita kena kumpul data, kita kena analyze. Lepas tu dah siap benda tu, baru nak tulis artikel. Artikel kena start pada abstract, daripada title, abstract. And ada the proses-proses sampai lah dekat reference. So, dia melibatkan kitaran. Kitaran kenapa? Lepas jadi sepikir kautus, okay, kita, kita berlaku kat proses kita kat internal lah. Kita hantar translator, kita hantar proofread. Kemudian kita ada reviewer. So, reviewer uh, antara in-between reviewer dengan kita ada chief editor tengah-tengah. Kemudian reviewer ada pair pula. Dia bukan first reviewer je. Dia ada dua orang, tiga orang reviewer. Setiap reviewer tu tak, dia tak tahu siapa second reviewer. Dia tak tahu namanya blind review. Dia tak tahu artikel siapa dan dia tak tahu siapa second reviewer, third reviewer. Dia pun tak tahu. Jadi kat situ kita kontrol lah dari segi validity. Jadi proses tu dia panggil kitaran lah. Kita panggil change juga dalam dalam proses menerbitkan artikel. Okay. Um, tidak digalakkan yang memilih memilih jurnal apa yang dia katakan yang ada sedikit bias dengan ada personal agenda tu eh, melalui investigation jurnal ada chief editor eh, chief editor editor dan penulis yang terbit hanya dari bangsa atau negara yang sama saja kan kita tak nak sebut perkara ni tak nak sebut perkara ni tapi saya nak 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 tunjukkan bahawa kita kena matang benda ni Contoh kan, saya tak ada cerita apa-apa pun pasal bangsa dan negara cuma nak beritahu contoh kat sini. Tak ada isu sensitif kat sini. Kata kalau kita nak hantar jurnal dekat jurnal A ni. Minta maaf saya guna perkataan ni eh. Saya hantar dekat jurnal A tu. Jadi kita tengok nama authors adalah nama Chinese. Eh, nama authors uh, Chinese. Tengok yang terbit, uh, artikel yang terbit, artikel pertama Chinese. Artikel dua Chinese. Artikel China Chinese. Kenapa orang Chinese dia hantar kat sini? Ha, bukan bukan orang Chinese maksudnya nama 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 Chinese lah. Ha, Chinese ni ada kat Malaysia, ada kat Singapura, ada kat Indonesia, ada kat US, ada kat UK semua dia ada. Tapi semua nama Chinese. Jadi kita pun okay fine tak apa. Jadi kita tengok chief editor dia. Chief editor dia pun Chinese. Okay, jadi kita ni nama kita nama Melayu. Nama saya nama Melayu. Dan saya tak akan hantar nak kat situ. Melainkan kalau saya tukar nama saya nama Cina lah. ha, itu je. Bukan Chinese je. Kalau kata nama orang Arab pun. Eh, nama orang Arab pun semua hantar tu nama Arab. Nama kita ni nama je orang Malaysia. Patutnya nama Malaysia orang Melayu. Nama macam Arab. Tapi nama saya macam orang Korea. Saya pun tak boleh hantar kat situ sebab tak ada pun nama orang Korea ada kat jenis tu. Ataupun sebenarnya jurnal ni untuk orang Jawa. Semua yang terbit tu, yang terbit tu, semua nama orang Jawa. Chief editor pun orang Jawa. Semua orang Jawa. Nama saya ni, mak ayah saya memang orang Jawa. Tapi tak tahulah kenapa nama saya macam orang putih. Jadi pun tak boleh. Melainkan saya kena tukar nama Jawa. Itu maksud saya. Jadi, ada. Bukan tak ada. Ada. Kalau you cari, ada. Memang tak tahulah kenapa yang... Kenapa tak tahulah memang mengutamakan... Uh, bangsa ke tak tahulah tapi memang saya cuba avoid benda tu. Okey, tu nombor satu. Yang kedua adalah negara lah. Ha, contohlah ambil negara. Nama negara pun sensitif lah. Eh, kita ambil contoh negara Malaysia je lah. Tak nak cerita negara orang. Nanti orang marah. Cerita negara Malaysia je. General tu contoh dekat Universiti A. yang hantar pun semua dekat jabatan fakulti Universiti A je hantar kat situ. Ha, saya cerita implication dia. Yang pertama, kalau macam tu lah gaya dia. Dia buat macam tu. Okey, kalau yang negara tadi buat macam tu, yang hantar pun ni jenis fakulti A, yang hantar pun semua lecturer dengan pelajar dekat fakulti A dekat universiti yang sama. Kalau dia berindeks Scopus tak lama, Scopus tu dia akan ditarik balik. Bila jurnal tu tak berlaku kolaboratif, jurnal tu akan menyebabkan markah dia rendah. Bila markah dia rendah, dia akan ditarik keluar daripada daripada Scopus. Tapi kalau bangsa tadi tu tak ada isu. Ha, bangsa dia minta maaf saya gunakan bangsa tadi. Katakan tadi bangsa Jawa tadi tu. Kan bangsa Jawa ni. Jadi bila bangsa Jawa ni uh, dia dia kita tengok eh semua nama orang Jawa. Tapi ingat cuba tengok affiliation dia. Dia memang Jawa tapi Jawa Portugis. Jawa Portugal. Ha, memang ni Jawa dia tapi ni Jawa Thailand. Ha, jadi kita tengok affiliation tu daripada Thailand pun ada, daripada Portugis pun ada, daripada Amerika ada, Malaysia pun ada. Yang tu tak apa sebab memang dia tengok dia isu dekat nama je. Tetapi artikel ni terbit oleh worldwide. Berbandingkan tadi yang saya katakan jurnal dekat satu fakulti yang sama tadi, ikut nama semua ada. Nama macam orang putih pun ada, nama macam Jawa pun ada, nama macam Korea pun ada, orang Malaysia kan macam-macam nama pun ada. Jadi, tapi bila tengok affiliation, semua Malaysia. Semua Malaysia. Ha, jadi jurnal yang semua affiliation Malaysia tu ada possibility untuk dia tarik balik skopus dia. Bukan dari segi dia tak bagus. Permakahan untuk maintain Q4 Q3 Q2 Q1 tu dia ada dia ada dia ada cut off dia. Jadi kalau dia tak sampai cut off dia, ha, ni ramai lagi orang yang tak masuk Scorpus ni duk beratur nak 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 beat kita. Kita pula markah kita minimum requirement je, ha, bertahan Q4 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 Q4, Q4. lama-lama dahlah tulis artikel kat Malaysia tak ada orang nak site pula tu. Yalah orang nak site pun orang Malaysia je. Ah ha, jadi dia akan jatuh markah dia menyebabkan dia akan discontinue. Saya kena sebut perkataan discontinue dia sebab itu antara juga critical part lah. Ramai antara kita ni mula-mula seronok eh, huri-huri artikel Scopus esok lusa ditarik balik. Kan? Ha, okay. Okey. Okey. Situasi ini bukan hanya kita tidak dapat diterima artikel untuk terbit tetapi dia akan ada masalah di audit. Contoh mungkin jenis ini akan discontinue. Ha, ini yang saya nyatakan lah dalam slide poin nombor tujuh ni. Okey, poin nombor lapan adalah berkaitan dengan investigation. So, tadi stage Tip 1 hingga 7 tu adalah pemilihan jurnal Sekarang ni kita dah masuk kepada Kenapa kita kena investigate jurnal tu Investigate maksudnya Ibarat macam kalau orang dalam research Kita buat macam document analysis lah Text analysis Kita nak tengok macam mana dia punya tajuk Macam mana dia punya abstract Macam mana dia punya Kita macam kita belajar lah dia so, katakan custom tadi Custom and standard Kita kalau nak hantar kat jurnal tu Kita kena faham betul-betul kat situ Apa dia Okay kita masuk kepada menyiasat jurnal Okay tips nombor 8. Okey, uh, rujuk download dan ikut artikel jurnal yang most view, download dan citation. Sekarang ni mostly dekat top publisher, jurnal-jurnal ni berusaha untuk upgrade dia punya website. Kan ha, dia orang maksudnya tambah baik punya website. Sama jugalah. Kan kalau kata social media tu ambil contoh paling mudah YouTube. So kat YouTube tu ramai yang kejar kejar views, kejar like, kan kejar kejar apa subscribe. So dia ada rating dia. Maksudnya kalau kalau banyak view dan banyak subscribe tu banyak dia popular lah dalam tingkatan lain ada yang jadikan sebagai pendapatan dapatlah income dia buat banyak orang view banyak orang subscribe meningkatkan income dia pendapatan dia tapi dalam kes artikel jurnal pun sama sama je sama je kalau kalau orang-orang yang orang-orang yang selebriti ataupun ke arah selebriti YouTube tu nak kejar view dan sebagainya nak jadi popular dan juga menjadikan sebagai satu kejayaan sama juga dengan artikel jurnal kerana semua orang nak, lecturer pun nak, ke lecturer minta maaf, penulis, authors, daripada lecturer ke pelajar, authors nak, jurnal pun nak, chief editor pun KPI dia, dia okay, Fazli dilantik selaku chief editor. Okay, ini saya punya KPI. Apa KPI saya? Kena pastikan semua artikel yang you pilih, you yang pilih artikel ni, pastikan semua artikel yang you dah dah accept dan publish ni, akan dapat citation. Saya nak bagi tahu setiap jurnal YouTube terbit kena dapat 20 citation. Ha, jadi dia pun KPI dia. 20 citation mak. Ha, jadi dia dah awal-awal kalau you nak tahu, itu memang exactly tugas chief editor. Jadi saya dah tahu dah. Saya ni kalau you hantar artikel je, nombor satu yang saya akan fikir, benda ni ada orang nak baca ke? Ni artikel ni ada orang nak baca lagi ke era 2021 ni? Kan, ada bila nak baca fikir pula ada orang nak download ke? Kalau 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 orang tak download, ada orang dapat citation ke? Tengok tulisan memang cantik, perfect. Tak ada typo, tak ada apa, bacaan dia memang cantik, apa semua, reference tepat semua. Kan? Siap dapat artikel tu dia print out, cium kat kertas tu wangi lagi. Apa yang kurangnya artikel ni? Bagus, perfect, wangi. Tapi dia fikir, tajuk ni siapa nak baca? Reject. Itu ha, yang kadang-kadang kita rasa apa yang tak kena lagi ni ha, Sebab Artikel kita tu Dari sudut pandangan KPI Kurang valuable ha, Jadi bahasa paling mudah dia Jangan ambil isu tinggi-tinggi Kita kena hantar artikel kita Yang kita tahu topik ni Ramai pembaca Yang nak baca tu Di, di mana? Kalau you hantar ke engineering Tak sesuai lah Mana ada jenis engineering yang nak baca tentang sastra Ah, you kena hantarlah jurnal dekat jurnal sastra sebab dia memang bidang yang yang utama. Ah, jadi itu yang you kena tahu bahawa itu je. Kalau dia jadi chief editor tu kadang-kadang artikel dia simple je. Kita bandingkan. Okey, saya buat sampai statistik moderating, mediating pakai SAM PLS. Kawan kita tu tak pakai apa-apa pun, pakai kalkulator saintifik je. Kira pakai mean je. nilai purata, frekuensi, Uh, mood median But siap dia kata kajian ini menggunakan kalkulator saintifik dia tak guna pun perisian apa-apa semua tak guna pun tapi kenapa artikel dia dapat terbit kerana artikel dia tu demand tengok je tajuk uh, memang dekat google search search engine sekarang semua orang tengah cari artikel ni uh, jadi dia pula keluarkan tajuk artikel ni esok-besok orang search kat google memang jumpa artikel ni uh, jadi dia memang cari tu dulu jadi itu tips tu itu benda yang saya dah dah cover Lately lah. Dalam katanya saya 10 tahun kebelakangan itu yang saya study. Jadi saya cuba faham. Okay, saya kena, saya tak faham dulu tau jurnal ni macam mana dia nak. Jadi saya kena menenggelam lah. Macam orang kualitatif lah. Menenggelamkan diri kita menjadi chief editor dan juga editor. Sebab tu ketika tahun 2012, 2013, 2014, saya gila jadi editor bot. Saya jadi editor bot sebab saya nak menenggelamkan diri saya. Saya mewagang tengok KPI dia. Pusing-pusing balik benda yang sama. Okay, patutlah jurnal ni kadang-kadang Uh, title tu abstrak tu sangat penting sebab keputusan itu akan dibuat. Ni ni boleh ayat kita lah ayat pasal lah. Ni boleh jual ke tak boleh jual? Itu ayat dia. Boleh jual ke tak boleh jual artikel kita. Bukan kata bagus tak bagus. Dia kita boleh jual ke tak boleh jual? Uh, tak boleh jual tak payah. Uh, konsep dia tak boleh nak jual tu maksud dia jangan nampak macam kasar lah tak boleh nak jual. Bermaksud artikel ni kurang pembaca. Bila kurang pembaca, artikel ni kurang download. Bila kurang download, kurang citation. Bila dia kurang view, kurang download dan kurang citation, teruklah kena tembak. Chief editor tu kena marah. Lah. Kena marah dengan bos. Apa ni? Ha, sama juga dengan library. Kawan-kawan kita kat library tu, yang kerja kat library tu, dia langgan jurnal. Dia kena marah kat lah tu. Eh, kenapa kau langgan jurnal tak ada orang download ni? Kenapa yang tak ada orang view ni? Ha, yang tu yang dia orang geram. Bila jumpa je top publisher, dia cakap, Bos, janganlah cadang jurnal yang tak ada orang view. Ha, dia pun kata, aku mana tahu yang uh, jurnal ni kurang view. Okay, sekarang ni kau check sistem kau. Mana jurnal-jurnal yang banyak view, artikel-artikel yang banyak orang download dekat universiti lain, dekat Malaysia ni kalau tempat universiti lain tu yang paling banyak orang download, itu je lah universiti kita nak beli. Yang mana jurnal-jurnal yang yang tak ada orang view dan download tu tak payahlah kita orang langgan. Teruk aku kena marah dengan bos aku, spend juta-juta ringgit tapi student tak download pun. Ha, uh, jadi jadi uh, library semua universiti kat Malaysia ni kat luar negara semua melanggan jurnal-jurnal yang banyak orang view dan download. Jadi jadi orang nak menjual ni, katalah tadi Emerald nak menjual. Dia dia study lah. Ya. Tengok ni, ini senarai-senarai artikel yang banyak download. Contoh eh, saya cerita tips. Sebab ni kena cerita sebenarnya. Nombor satu, kalau dekat universiti dekat Malaysia, salah satu dia artikel presentation. Tahu tak artikel presentation tu apa? Kadang-kadang ni cerita download lah, bukan view kan, download. So bila artikel tu tengok banyak gambar, banyak table, itulah artikel yang paling banyak di download. Dan kita study lagi demografi. Siapa yang download? Tahu tak siapa yang download? Dekat dekat dunia ni, dekat Malaysia ni, student paling ramai sekali yang baca jurnal adalah student degree. Bachelor degree. Jadi student degree ni saya tahu dia buat benda tu sebab nak nak buat assignment. Nak buat assignment, nak buat tugasan. Dan saya pun pernah belajar degree. You all pun belajar degree. Kita ni masukkan gambar dengan jadual dalam assignment kita sebab nak banyakkan muka surat. Dan nampak assignment kita kala-kala. Ada gambar, ada graf, ada apa. Nampak cantik. Jadi Publisher dah tahu. Jadi kalau artikel you tu macam uh, tak tak apa, apa nak okay tau. 50-50. Plain pula tu. Reject Eh? Ya. Tapi kalau mungkin artikel kita biasa 50-50 dia nak decide okay ke tak ni. Tapi because of you letak gambar, gambar raja, gambar jadual. Dalam kepala dia bergerak. ah ha, yang ni boleh jual dekat universiti. Ah ha, eh universiti bukan sikit-sikit tau. Dekat Malaysia banyak universiti. Worldwide banyak universiti. So dia nak jual artikel kita kat universiti je. Ha, jadi consider dia ha, yang ni kita kena ambil. Ha, itu kena faham. Jadi jadi bila saya menenggelamkan diri saya sebagai publisher, kadang-kadang perkara-perkara tu yang saya kena kongsi sebagai tip bahawa you all kena tahu apa yang publisher nak. Ha, dia yang nak terbitkan artikel kita dan kita kena tahu apa yang dia nak. Salah satu dia nak tu adalah KPI dia orang. Ha, jadi sekarang ni dah kena tahu. Tengok pula nombor dua. Tadi kan patah balik cerita tadi. Balik nombor dua. Check, check, check. Bila publisher check. oh, betul lah. Ada appendix. Ah ini memang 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 point ni saya dengar masih top satu top publisher tu bagi top saya dengar memang tak sampai satu minit memang absorb faham terus. Dia kata very simple. As researcher, kadang-kadang you tulis artikel, okey kita tulis artikel, orang yang baca faham. Saya faham, semua orang faham artikel dia tulis. Sebab artikel tulis dengan bagus sekali. Yang baca baca English tu saya yang tak faham English baca pun boleh faham. Tapi ada yang tak bagus tu. What's next? macam so, mana nak buat eh aku faham artikel ni tapi aku tak tahu nak buat apa. Itu nah, tu ramai. Ramai student postgraduate hadapi masalah ni termasuk saya. Baca artikel faham tapi tak tahu nak buat apa. Sebab kita tak bagi something yang boleh dia mulakan. Contoh, orang ni buat satu artikel, dia letak kat appendix soalan sidik Soal side. Dan kita tahu kita boleh bertindak dengan mengambil soalan sidik tu sama ada adopt atau adapt boleh buat research. Just true tu dia kata, jarang ayat dia jarang publisher akan reject artikel kalau letak appendix. Sebab memang rating tu antara yang tertinggi, siapa yang letak appendix dekat artikel jurnal, and itulah paling banyak sekali orang download dan orang cite. Saya ambil, saya jadi saya jadikan eksperimen. Bila saya check akaun saya, and yang artikel saya yang saya terbit, top citation saya ada appendix. Top 2 saya ada appendix. Top 3 artikel saya ada appendix. Dan saya tahu kata, katakan kalau saya nak tahu, saya nak dapatkan citation yang tinggi, H-index yang tinggi, saya kena letak appendix. Tak kisahlah soalan interview ke, soal sidik ke, senarai semak ke, is something yang orang boleh ambil balik benda tu dan buat research. Itu memang oh, oh, betul lah. Aku dulu, saya terus flashback degree, flashback master, Okay, saya belajar dekat UM. Terima kasih pesarah tu. Zaman zaman saya degree pun, saya kena side journal. Ketika tu cari journal pun tak tahu. Tapi kalau tak cari journal, memang fail. Nak lulus, kena cari journal dan kena side. Buat master pun apatah lagi kena buat presentation. Setiap minggu kena buat presentation. Jadi dalam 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 kes ni baru kita kita faham bahawa betul apa apa yang disebut oleh publisher tersebut dalam dalam dia punya, dia punya talk tu memang kena terus dengan saya. Betul? Saya menjadikan, saya menenggelamkan ketika saya degree, saya master, itulah yang berlaku kat diri saya. Jadi, kita ni cari artikel yang ada appendix, cari artikel yang ada gambar, cari artikel ada jadual. Logik, memang dekat Malaysia sendiri pun, paling ramai student degree dan student master lepas tu. Ha, jadi, kes kan dia adalah orang kata business attitude. Jadi, kita kena tahu macam mana artikel kita boleh diterima. Saya tahu benda ni macam orang kata ni bukan naturalistic. Ha, naturalistic tu maksudnya, tak janganlah kita fikir pasal management janganlah kita fikir pasal publisher kita ni lecturer kita menulis je kita ni pelajar menulis je jangan fikir-fikir sangat benda tu ha, itulah kalau saya fikir tak boleh juga tak boleh fikir macam tu kita kena fikir sebab tu saya katakan tadi artikel ni change kitaran dia melibatkan beberapa proses kalau kita hanya memikirkan diri sendiri saya boleh kata ayat kalau saya tegur kawan saya yang berfikir macam tu saya kata saya, Aku ada banyak perkataan nak guna tapi satu perkataan yang nak sebut dengan kau sombong. Manusia yang sombong ni memang memang tak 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 best dalam mana-mana keadaan pun. Kat mana-mana kau pergi restoran orang yang sombong pun jadi tak best. Kan uh, memang kita customer tapi kita sombong. Kan orang tanya kita nak makan apa attitude tengok muka-muka kita pun dah tengok sombong orang tak suka. Kan kat mana kat rumah mak ayah tengok kita sombongnya nak aku ni pun tak suka. Dan walaupun kau nak kata internal kau tu bagusnya, kau jadi orang naturalistik je, tak boleh. Sebab dalam hidup kita ni ada kitaran je. Kita hidup ni bukan untuk, untuk diri kita sendiri saja. Ha, kita melibatkan orang lain, kita melibatkan ekosistem. Jadi benda tu memang kena, yang kita kena faham lah. Sesuatu benda yang kita nak buat tu melibatkan proses. Ha, melibatkan proses dengan dengan kitaran. Jadi kita kena tahu benda tu memang itulah nature dia. Okay? Saya nak beritahu lah, lagi-lagi duk, dok pening kan. Kenapa hantar tiga set si reject je ni? banyak. Lepas cover 100 tip ni tu you faham kenapa artikel you kadang-kadang kena reject. Okay. Um, journal ada standard je sendiri. Standard dia melampau tau. Journal ni saya kata journal ni melampau dunia standard dia. Kalau tak kena sikit standard dia kena reject. Ambil contoh lah kan. Springer. Sign direct. Dua journal ni memang ada satu bahagian yang dia paling rigid. Tahu tak rigid dia apa? Quality citation. Siapa yang you cite ni? Siapa Ahmad ni? kata, siapa Habibin ni? Habidin tu dia artikel kat mana? Journal contohlah contoh eh. Journal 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 kat Malaysia kan. Lepas tu jurnal tu tak di online pula tu. Ni jurnal apa ni? Ni kat mana ni? Habidin ni siapa ni? Memang dia concern pasal material. Tu keyword dia material. Siapa you site? Siapa dia tu? Kualiti tak artikel tu berkualiti tak? sebab tu ada kawan-kawan tepi kita cakap, oh kalau kau nak hantar Scopus, citation kau mesti Scopus. Kalau kau nak hantar dekat Web of Science kau punya referen pun way of science. Saya tidak mengatakan ya atau tidak. Tapi saya rasa ada betulnya. Ada betulnya. Memang begitu. Kalau, kalau logik dia betul lah. Macam saya pun kalau saya kata uh, tak semestinya. Tapi kalau saya buktikan dengan diri saya, betul lah. Aku punya artikel jantan skopus, mostly referen aku pun skopus. Ha, jadi dia macam tu lah. Jadi benda tu ada betulnya. Ha, jadi kalau isu orang barat ni, isu orang barat, ni, dia mempersoalkan mem dari segi uh, sesuai atau tidak sesuai. Eh, jurnal ni wujud ke tak wujud? Ha, bila dia pun try Google. Sebab kenapa dia orang Google? Dia macam ni, dia orang ada satu sistem tau. The internal sebab dia orang ni kan memang memang satu body ataupun satu company yang besar. Jadi bila dia orang tak boleh nak buat hyperlink, faham tak? Kita ni ada ada EndNotes, kita ada Mendeley. Ingat eh, kalau kalau Scopus, siapa pemilik Scopus? Elsevier tau. Pemilik Scopus adalah Elsevier. Siapa pemilik Mendeley? Mendeley ni milik dia Elsevier. Jadi faham tak maksud kat sini? Kalau kita nak berindex Scopus and kita bermaksud reference kita kena baik sebab dia orang ada Mendeley. Nah itu dia punya dia punya pantang dia orang. Kalau reference tak lengkap, tak fit memang kena reject. kenapa sign direct straight? Sign direct tu milik Elsevier. Nampak kat situ dah. Elsevier sign direct tu dia punya. Scopus dia punya Mandela dia punya Kat situ pun you dah faham dah Kenapa sign direct Susah nak masuk Punca dia Dekat citation dengan reference dia Itu dia punya Main dia Banyak kali saya dengar talk The webinar dia Sign direct Dia cakap hint jelas And you boleh hantar apa saja Make sure fits Okay make sure fits Make sure quality citation and reference That's it Tutup Dia tak cakap banyak-banyak Quality citation and reference Ah, ha, Jadi kita yang hantar ni somorono je kan kita punya baca artikel mana-mana lepas tu kita longgok buat rojak lepas tu tunggu-tunggu hantar dekat chief, dekat dekat, dekat sign direct yang tu yang kena reject tu ha, kan penerbit dapat banyak manfaat ranking reputation dengan artikel yang most view download dan citation sebab dia orang daripada Q4 katalah saya saya journal journal tu journal A sekarang saya Q4 nak naik Q3 macam mana Itulah banyak orang view, download dan citation. Banyak tahun ni banyak meningkat. Tahun ni dapat Q3. Okay, bos pun kata, okay, next year Q2 pula. Fazli. Alamak, Q2 lah pula. Macam mana nak naik Q2? Sama juga kena banyak view, download dengan citation. Lepas tu dapatlah Q2. Ha, uh, kan. Lepas tu, naik Q1 pula. Okay, next year Q1 pula Fazli. Alamak, Q1 juga. Sama juga nak dapat Q1 pun more view, not download dengan citation. Jadi kalau tengok artikel kita ni tak ada potensi untuk dapat banyak view, tak dapat banyak download dan citation, biasanya publisher akan reject. Disebabkan faktor lain lagi, iaitu bukan kita seorang je hantar. bukan kita seorang je hantar. Hantar mungkin beratus-ratus, beribu-ribu. So, dia orang akan pilih terbaik daripada yang terbaik. Okay, kenapa dia orang tak cakap? Kenapa sendiri dia orang tak cakap Oh you all kena hantar kat kita orang ni Banyak yang view Banyak download Itu dari segi ethics And professionalism Jadi takkan dia orang ni Sebab satu publisher Yang nak, nak menerbitkan artikel kita Akan sebut perkara-perkara ni Dia orang takkan sebut perkara ni ha, Ini benda yang Benda dekat public Dia orang akan kata Okay you punya English kena bagus uh, You punya dalam bidang Okay you boleh hantar artikel Sedia so, akan cakap jenis-jenis artikel lah Ada yang SLR boleh hantar Okay paper concept Cua boleh hantar Dia akan bagi talk Cakap macam tu Tapi dia jarang bagi Trick tu Sebab bagi tu Nampak macam dia orang Tak professionalism lah Dia orang tak professional Tapi sebenarnya Dalam hati dia orang Dalam perancangan dia orang Dalam dia orang punya Idealism dan juga Mission tu Memang ke arah ni lah ha? Ke arah ni Okay Kemudian uh, Nombor 9 adalah Memperhatikan teknik Outline and presentation tidak dijelaskan dalam auto guideline Tak ada ni Dia tak tulis pun dalam auto guideline Auto guideline kan beritahu Time use roman, Single spacing uh, Macam mana format Kalau nak label rajah uh, Label uh, table So macam mana kalau nak citation uh, Nak buat add all tu Italic ke dan sebagainya Walaupun dia ada APA Tapi dia ada gaya penulisan ni lagi Lepas ha, tu kemudian Apa yang boleh Apa yang tak boleh ha, Tapi dia ada cakap tak Oh tajuk kena pendek Tak ada kan dia tak sebut pun Oh tajuk kita orang kat sini pendek Dia tak tulis pun dalam auto guideline Tadi macam mana saya tahu tajuk tu pendek dan panjang Saya sendiri siasat ha, Tu nama ni, bahagian kita ni penyiasatan Tadi pemilihan jurnal Bahagian nombor dua ni penyiasatan Kita ada 16 bahagian Untuk cover 100 tips ni Bahagian yang kedua adalah penyiasatan Yang kita bincang sekarang ni adalah presentation Kita tengok yang terbit tu Tak pernah tajuk dua baris Tahu tak dua baris tu apa Tajuk kita tu Kalau tajuk kita orang Malaysia ni Mesti dua baris tajuk Kan Tengok semua pendek tajuk dia jadi kalau tajuk dia pendek satu baris, maka tajuk kita pun satu pendek satu baris. Eh kenapa jadi macam tu? Kan standard. Oh itu pun dia pacar sebagai standard. Ya. Yeah. Saya so, kata artikel jurnal ni rumit. Dia benda-benda tu pun particular sangat. Kalau tajuk dia panjang, panjang lah. Aku tengok jurnal kat sini. Contohlah orang pernah kata dulu Emerald tajuk dia panjang. Emerald ni tajuk dia mesti panjang. Mesti empat baris. Oh, aku kena buat empat baris. Kan? Kau kena buat empat baris. Ha, cuma sekarang ni saya tengok ha, jadi kenyataan tu tak tak tepat lah bagi saya Tapi ada juga saya kata betul je sebab ada satu jurnal dekat satu jurnal tu dekat situ Memang saya tengok memang rata-rata tajuk dia panjang ha, Jadi kalau saya nak hantar kat situ tanya panjang Apa lagi? Tanda soal Kadang-kadang tajuk ni ish, menarik lah ya, jurnal ni Kalau kita tengok kan daripada 10 hati ke yang terbit 9 daripada 10 tu semua ada tanda soal dekat belakang Jadi kita otomatik jangan jangan nak lawan Ush, Kita pun kena buat macam tu juga Itu ha, betul jadi memang itu amalan dia pun kita buatlah Tanah soal. Okey, kita tengok dekat tajuk, tajuk tu. You tak sebut nama negara Kan lah. kita kan selalu cakap in Malaysia, for Malaysia. Tapi artikel tu tak sebut pun nama Malaysia. Jangan letak nama negara. Jangan letak nama negara. Okey, nama penulis. Memanglah dalam auto guideline dia kata oh kita tak ada min max. Tak ada. You nak hantar seribu orang pun tak ada masalah nama. Dia tak sebut pun. Tapi kita tengok dekat jurnal tu check setahun, dua tahun apa amalan dia. Kita dapatkan range. Okey, paling sikit dua. Okay, paling sikit dua. Tak, artikel ni seorang tak boleh. Kita tak jumpa pun single authors. Paling paling sikit pun dua authors. Kita jumpa dalam jurnal ni. Okey. Kemudian kita tengok yang paling banyak enam. Paling banyak enam tu pun ada satu je. Dua tahun artikel ni, ada satu je artikel yang sebut enam orang. Okay. Yang rata-rata dia empat. Bila kita tengok dia min empat. Kita pun duduk fikir. Dapat dah kita punya range dua hingga enam. Tapi enam tu cuma satu orang je ada. Jadi kita buat decide enam mungkin tak. Jadi kita buat decide kita kena nak hantar artikel jenis ni dua hingga lima. Ha, bincang punya bincang dengan Ali kita kata better kita ikut standard dia. Biasa kat sini 4 Jadi kita ambil empat je lah ha, itu cara berfikir. Bukan dok tanya uh, tanya saya. Uh, ada kata Pak Cik berapa eh maksimum jual artikel? Ha, soalan saya kata you nak hantar jenis kat mana? Ha, uh, jenis tak tahu lagi nak hantar kat mana. Ha, macam mana saya nak jawab? Ha, kalau orang tanya berapa maksimum saya tak tahu lagi jenis mana saya nak hantar yang saya boleh jawab range je lah Ini ha, Ni kebiasaan Saya tak boleh jawab soalan ni secara baik Sebab saya tak tahu jurnal mana kat, you nak hantar Kalau you beritahu nama jurnal tu Saya boleh hantar-hantar lah Sekejap kat jurnal tu dapatkan range Berapa banyak dia punya min dengan max ha, Jadi kat situ baru saya bagi cadangan Okay jurnal ni minimum dia 2 Maximum dia 6 Tapi melalui saya punya penyiasatan Average dalam 4 Saya encourage you buat 4 nama otos Baru saya boleh jawab Haa kan Okay, kemudian tengoklah persembahan dia. Ah ha, tu kat sini baru macam Uh, orang kata tertelan Ailio tu tengok hmm, ni rajah mesti ada empat table mesti ada tiga empat average rajah mesti ada dua table mesti ada dua kalau kita nak hantar kat journal tu kena buat macam tu lah kemudian baca artikel tu tengok citation dia kita dapat satu idea perasan tapi bukan idea ni, ni exactly yang berlaku kalau you baca artikel jurnal muka surat pertama atau muka surat dua atau peringan pertama dan peringan kedua mesti citation tu tahun terbaru Oh 2021. Ada citation 2022 dah ada dah. Bagus tak bagus artikel dia. Cangok perenggan pertama, peringan kedua pun dah cite 2022. Tapi orang Malaysia buat apa? Orang Malaysia suka tulis bagian introduction adalah latar belakang. Bila sebut latar belakang tu nun jauh ke belakang. Muka surat pertama lagi dah 1980. Kat situ nampak lemah dah. Sebab tu kata kena tengok cara penulisan perenggan demi perenggan. Ya, jadi perenggan pertama tu biar nampak tahun terbaru dan nampak worldwide. Tahun pertama dah nampak Tanjung Malim. Berdengar pertama dah nampak Tanjung Malim Perak Malaysia. Eh keciknya artikel ni. Biarlah muka surat pertama, peringan pertama tu nampak worldwide. Jangan bincang Malaysia lagi walaupun kajian tu di Malaysia. Ha, jadi benda-benda macam -benda tu biasanya menjadi punca lah, Jadi punca lah. Dia, dia macam ni tau. Dia bukan nak nak katakan kita low kan. Tapi dia memang ada macam, dia akan kata kita BBNU lah. Budak-budak baru nak up ni. Ada tulis artikel. Tahu lah kau orang Malaysia. Tapi nak side Malaysia awal-awal lagi. Tak, tak tepi lah. Kan? Ni, ni ke jurnal. Baru baru buku surat perenggan pertama dah spoil lah. 1980. Kita 2021 kot. Ha, nampak tak? Bila-bila dia mencari sesuatu yang macam melemahkan. Bila artikel ni lah. Dia orang kata tak boleh jual ni. Artikel ni tak ada orang nak baca. Tak ada orang nak site ni. First perenggan ni kau nak baca pun orang tanya malam je baca. Tak ada baca all over tak baca. Lah. So dia akan mengurangkan chances. Ha, jadi perkara tu sangat penting. Kita okay, tahun citation author citation. Okay lah dia faham artikel universal. Aku dia chief editor ni kalau saya jadi chief editor pun bukannya saya tak baca. Saya baca tapi baca tu lah agak laju dan kita kita macam tengok-tengok. Kita tengok selak-selak. Oi. Budak ni biar betul lah tengok dalam kepala set. Budak ni biar betul. Kau nak hantar jurnal ni kot. Satu author pun aku tak kenal. Otai-otai pun tak ada you say. You ni. Baca artikel kat mana? Tu tengok kat reference tu. Tak apa-apa citation dia. Tak apa-apa ni. Dalam kepala mesti set. Ni mesti budak Google ni. And kalau researcher tulis artikel dia refer Google ni budak-budak baru nak up lah. Sama je lah. Kita cari ad, kita cari bahan kita bukan guna Google. Kita guna tadi tu. Guna database web of science. Guna database Scopus. You kata nak berindex web of science Scopus. Database pun tak nak guna. tak refer top publisher, Sundirect, Emerald. You sendiri nak hantar ke Emerald. Yang you pula tak buka pula ke Emerald. Ke Emerald tu ada button search, advanced search. Carilah artikel dalam tu. Kalau you nak hantar dekat Emerald, pergi dekat Emerald, buat search kat situ. Baca artikel kat situ, bawa betul. Ini pun memang betul pun tips lagi saya akan beritahu. Memang ini berlaku dia. Memang berlaku. Kalau you plan nak hantar dekat Emerald, Citation tu kebanyakan daripada Emerald tu je Itu baru kata sesuai ha, Bahasa sesuai kita Oh macam tu yang sesuai Kita duk bayangkan tajuk kita kena dengan tu Betul lah sesuai macam tu Tapi dia orang ambil lagi shortcut Simple je nak tengok sesuai kata tak sesuai Kau tengok dekat referen kau tu Satu pun tak ada yang kau cite daripada Emerald Macam mana kau claim kata benda tu sesuai Saya ada cite satu ha, Kalau satu kalau saya letak liket saya nak letak berapa tu Sepuluh tu paling sesuai You side satu tu Saya nak letak Saya nak bulat yang mana tu Kawan you seorang lagi ni Tulis artikel dekat emerald tu Side dekat emerald dekat lima belas Okay you side satu So saya nak bulat ke mana Kalau range dia satu hingga sepuluh Saya nak bulat ke mana Sasah saya akan bulat Yang buat 15 belas tu Dia sangat baik Sangat sesuai saya akan bulat Sembilan atau sepuluh Yang you ni cuma side satu Mungkin saya bulatkan dua Sangat lemah lah Saya dari segi Mesh tu sangat lemah Sebab you hanya side satu saja. Dia orang baca macam tu ha, Kita ni banyak baca dari sudut subjectively ha, Rasa macam ha, Boleh lah Kau tim lah kan? Boleh lah Aku dah sign kau satu Kut Boleh lah Aku ni orang, orang pertama kali Yang tulis artikel Bagilah peluang ha, Kalau tak ada orang Yang peluang macam kita Siapa lagi nak Tulis artikel selepas ni Kenalah support orang muda Kenalah support negara-negara Yang bukan top country ha, Kita kena Kadang-kadang kita ni Sedikit sebanyak Ada minta ihsan. Kadang-kadang kita rasa Kita macam bila bila, bila susah sangatnya nak tembus Bukan susah sangat nak tembus Kita yang tak nak buat penambahbaikan tu ha, Penambahbaikan tu benda-benda macam ni kena buat Sebab tu kalau student saya kata Okey artikel okey Tapi kena terima komen saya Dan you kena tambah baik artikel ni Sebab artikel ni boleh terbit Boleh terbit Sebab tu kadang-kadang saya suka share dekat public Dekat Facebook contohnya Benda-benda yang simple je Saya nak tunjuk bahawa sebenarnya tulis artikel ni You kena farm another angle Iaitu apa publisher nak bila you tahu benda tu, you akan clear. Last kali adalah bilangan rujukan lah. Sikit sebanyak saya kena tengok sebab ni biasa orang Malaysia duk tanya. Ha, saya selapkan dalam kat bahagian chat kan dan tanya. Biasa dalam hati ke nak berapa banyak rujukan? jadi kalau tanya saya, first kan kalau lintas dalam kepala saya, bukan saya tak nak jawab soalan tu. Yang terfikir dalam kepala saya terbayang macam saya buat matrik dulu. Matrikulasi zaman degree. Bila lecturer bagi tugasan, Uh, madam, uh, sir, uh, doktor, kita punya assignment ni berapa banyak rujukan kena ada? Ah, bukan contoh soalan dia. Kena ada rujukan ke? Ah ada. Rujukan berapa banyak? Ternyata eh yeah, ternyata bila sampai dunia researcher ni, orang buat PhD ke Kawan-kawan saya profesor ke doktor pun, soalan tu juga dia tanya. Berapa banyak rujukan untuk tulis artikel? Otak saya ni lain sikit. Dia tengok berfikir. Cuk! pergi kat matrikulasi. Weh, jadi ternyata budak-budak matrikulasi dengan profesor ni sama je Pemikiran dia, duk tanya rujukan kena ada berapa ha, Jadi sebenarnya artikel orang tak bincang sangat Bilangan rujukan ni Yang paling penting rujukan ni berkualiti ha, Tetapi saya letak juga kat sini Sebab kat Malaysia ni banyak orang bincang tentang bilangan rujukan Jadi bila sebut bilangan rujukan ni Saya tak boleh jawab You kena beritahu saya jurnal mana you nak hantar Saya nak hantar jurnal ni Sekejap saya kena check Okay rujukan ni dapat range dapat range kan sama ada dari segi kuantiti ataupun muka surat so rata-rata kan kat jurnal ni mesti satu muka surat penuh rujukan kau muka surat satu muka surat penuh dalam satu muka surat penuh tu mungkin 15 ke 20 rujukan ha, tapi kalau tengok average biasa 2 page jadi kalau kau nak hantar kat jurnal dia aku cadangkan kau kena dapat 20 referen ke atas ha, jadi jawapan saya macam tu kan jawapan saya macam Ali Nujum oh artikel jurnal ni kau kena tahu mesti dapat 15 ke atas saya based on what? 15 tu. Ha, saya tak boleh simply macam tu. Saya kena investigate. Sebab tu platform ni menyiasat. Saya kena check jurnal tu. Ha, amalan dia berapa. Ada tak sebut dalam auto guideline? Tak sebut. Yang sebab dia kata tidak dijelaskan dalam auto guideline. Dia tak sebut pun benda tu. Kita yang kena siasat. Kita yang kena check benda tu. Uh, ha, kan? Alright. Kita pergi tip yang ke-10. Okay. Ha, tak boleh lama sangat. Saya ni biasalah dalam apa-apa ilmu pun. Kalau saya berkongsi ni, biasa awal-awal ni saya slow je. Ambil masa je. Ha, kan sesi petang kan mulalah buat buat Kan? Dah pukul 4 Tip baru 70 ni 30 Ada setengah jam lagi ha? Boleh lalas-lalas tu laju je kan Okay uh, Menyiasat isu Keluaran artikel jurnal Yang terkini Terkini tu setahun lah ha, Setahun Kalau rajin Kalau artikel tu tak banyak Katalah dua kali setahun je ha, Kalau artikel tu banyak Bolehlah check uh, Bolehlah check Setahun je Tapi kalau artikel Keluaran tu tak banyak Okay kena check juga 2-3 tahun Yang berkaitan dengan Jenis artikel Jadi kita kena tahu Ini pun tak sebut Dalam author guideline Kadang-kadang jadi kita tahu okey, kita kan nak hantar artikel konsep. Jurnal ni boleh terima tak artikel konsep? Kita pun duk duk tanyalah kawan-kawan, tanyalah si pak cik tu pak cik, jurnal ni boleh terima lagi konsep cool tak? Artikel konsep cool ni kan soalan general lah. Artikel konsep cool ni boleh masuk scopus ke? Boleh. Betul ya boleh. Ah ha, tapi saya nak hantar. Tu terus terfikir. Ke dahsyat dia dia nak hantar tu kat jurnal mana? Saya pun balas sekali. Dah tahu ke nama jurnal kat mana? Oh saya tak tahu lagi. Saya nak siapkan dulu artikel konsep ni. Okay, saya kata dengan dia, tak boleh macam tu. Uh, cari jurnal tu. Saya saya tak pandai lah cari jurnal. Saya saya ni saya saya baru first time nak tulis artikel. Okey, logik tak apalah. Tapi you kena belajar tau nak cari jurnal. Tak apalah, saya nak siapkan artikel saya dulu nanti baru saya cari jurnal. Itu itu komunikasi yang umum berlaku. Saya ni tak adalah macam kita provoke sangat ataupun nak nak kacau mood dia kan. Ha, kalau kacau mood dia kan terus tak nak buat. jadi tapi dalam kata lain, alah macam mana nak cakap saya nak cakap kat dia bahawa you kena tahu journal dulu baru you boleh tulis artikel jangan nanti dah siap artikel nanti nak buat ubah balik rombak balik saya saya kenal attitude sebab saya orang Malaysia you all pun orang Malaysia kita kebanyakan kat sini orang Asia Tenggara kita ni kalau kalau buat memang bersungguh-sungguh itu tak dinafi orang Malaysia kalau buat apa-apa benda pun memang bersungguh-sungguh memang bersungguh-sungguh tapi kan bila kena sedikit kritik kita down tau Sikit je bukan, bukan nak Kita tak marah orang Yang bagi kritik tu Tapi kita ni mudah terasa ha, Orang Malaysia ni mudah terasa Jadi bila orang tegur sikit je ha, Tak Sudah susah sangat Aku tak payah buat lah ha, Kita ada kata, kata rasa macam tu Kita tak marah ke orang Kita tak marah ke orang Tapi kita ada rasa macam tu Padahal kawan kita nasihat tu Benda yang baik Tapi kita ada rasa uh, tak payahlah susah-susah sangat aku berhenti je lah belajar uh, jadi dia tu paling teruk lah tu berhenti belajar tu pun uh, malas lah tak naik pangkat pun tak apalah cukup lah bersyukur lah rezeki yang ada pun cukup lah 51 di S51 sampai pension pun tak apalah uh, jadi dia, dia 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 benda tu mengganggu lah. Jadi saya, sebab tu kalau saya nak berwasap ni kadang-kadang saya berkira lah nak komen Eh macam mana nak cakap dengan dia ni eh? Uh, cuma kalau platform macam ni saya saya cakap terang-terang lah Uh, kan? Jadi masalah lah macam mana you nak standard kalau nama jurnal tu tak ada. Okay. Patah balik dengan tip nombor 10 ni. You kena tengok dekat jurnal tu boleh terima tak? Ah ha, ini nombor satu tak ada isu lah. Mostly semua jurnal kalau tak boleh terima artikel penyelidikan tu bohong lah. Bohong lah. Ha, melainkan bukan bohong. Ada jurnal yang tak perlu artikel penyelidikan. Ha, nama jurnal tu pun dia tak pakai nama jurnal. Dia pakai nama notes. Ha, contohlah kan. Ha, engineering notes. Nama pun notes. Ha, tapi kalau tanya saya pun Tak boleh kata Oh notes tu tak ada data Tapi ada juga data ha, Tapi dia simple sah Ada yang pakai bulletin Bulletin tu jurnal Tapi nama dia bukan Bukan jurnal Macam kita kan International Journal Management Journal Tapi dia tak pakai jurnal Dia pakai bulletin Kalau kat tengok kat situ pula Oh bercampur juga Ada data tak ada data Tapi mungkin Saya pun tak boleh cover Beribu-ribu jurnal Dekat dunia ni kan jadi mungkin ada tapi kebanyakan jurnal memang artikel original diterima. Siapa-siapa ada data analisis memang artikel tu boleh diterbitkan. Sifat itu memang nombor satu paling ranking. Artikel paling banyak dan terbit memang artikel original. Semua publisher suka artikel original. Chief editor pun memang nak paper original. Itu nombor satu tu memang dah must lah. Memang, memang dalam list. Siapa-siapa nak tulis artikel ada data memang digalakkan. Sangat digalakkan. Skala likert kalau satu hingga sepuluh saya letak sepuluh lah. Ha, memang memang diperakui memang artikel penyelidikan yang paling baik. Okey, selain daripada artikel penyelidikan, ada artikel yang tak perlu ada data. Maksudnya siapa yang siap bab satu pun boleh tulis artikel, kan? Siapa siap, siapa yang baru siap sampai problem statement pun boleh tulis artikel. Ha, jadi tak perlukan data. Contohnya artikel berbentuk kajian literatur. Kajal literatur ni saya nak beritahu, okey, kalau yang ni pun saya ada modul eh, nak ajar ni nak ajar 544 ni pun satu hari. Nah, nak ajar tip nombor 10 ni, empat-empat ni pun satu hari Nak ajar apa tu artikel penyelidikan Macam mana nak terbit dekat artikel penyelidikan Macam mana nak buat artikel literature Okey, artikel kajian literatur ni adalah contoh je menggunakan teknik Saya ambil satu je lah, teknik yang popular buat masa ni Elok kat Malaysia dan worldwide adalah SLR Systematic literature review tu bawah kategori kajian literatur Ada tak dia, dia pakai data? Adalah data sebab dia pakai data literature Dokumen, tapi data dokumen tu data data lepas bukan data baru yang dikolek. Ha, kalau data baru dikolek tu, data premier tu, ha, tu memang memang dekat original. Ha, jadi kajian literatur ni memang ada teknik. Susah jugalah. Kena, kena, kena gunakan beberapa keyword. Kena explore beberapa database. Beribu-ribu dia kena screening. Dia kena baca artikel tu dia nak buat screening. Jadi agak agak kompleks dan teknikal juga. SLR tu nampak mudah tapi agak kompleks dan juga teknikal. Okay. Bawah daripada artikel kajian literatur ni berbentuk conceptual ni. Conceptual ni, dia something like bila kita review, kita review, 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 kita propose. Itu yang bila buat artikel conceptual dia ada buat propose model, propose framework, propose diagram, propose formula, propose propose. It's something lepas review tu what's next. Dia, dia come up dengan something lah kerangka dan sebagainya. Okay, bawah daripada keraka konseptual tu ada literature review. panggil general literature. General literature lagi best. Dia tak payah buat SLR. Dia tak payah buat SLR. Dia tak payah propose apa-apa. Dia review je. Perengan, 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 perengan. Itu ha, namanya general literature. Ha, jadi yang paling sempoi general literature lah. Tak perlu ada kerangka. Tak perlu ada framework. Tak payah cadang apa-apa. Tak payah guna teknik SLR. Review je macam biasa. Siapa-siapa hati ke mana aku jumpa, aku review je. Itu ha, namanya general literature literature. Okay, short communication, dia sebenarnya nak beritahu dia muka surat pendek. Dia muka surat pendek. Ada data ke, tak ada data je, short communication ni boleh satu muka surat. Artikel ke boleh, ya? satu muka surat pun boleh, dua muka surat. Jadi kalau biasanya satu muka surat, dua, tiga, empat muka surat tu biasanya kategori short communication. Ha, jadi empat-empat ni ataupun lima-lima ni kena kena tengok lah dekat, dekat jurnal tu dia ni okay, kalau katakan saya nak hantar artikel conceptual saya kena investigate kalau aku nak hantar kat sini boleh dalam tiga tahun ni Cuma ada tiga paper je paper conceptual ni fikir fikirkanlah lah Logik ke aku nak hantar kat jurnal ni Nak tinggalkan artikel conceptual Yang tiga je artikel dalam masa tiga tahun ni Kalau saya pergi kat jurnal ni Contoh saya suka hantar kat India Science ni kat India Science ni dia tak banyak tau Dia kadang-kadang dia dia Sebab dia tak dia tak popular Walaupun dia top tapi tak popular Tak popular sebab apa Universiti tak boleh nak langgan Mahal sangat India Science ni Okay, jadi dia jadi jurnal mahal, dia kurang popular sebab universiti tak langgan. Jadi jurnal dia ni tak banyak tau. Terbit dalam 10 je. Katalah ambil satu biasa pakai order 12. 12 je. Setiap keluaran katalah 4 kali setahun. Dia 12, 12, 12, 12. 12 kali 4 berapa? 5, 5 48. So ada 48 je artikel setahun. Jadi kalau 40 48 artikel setahun tu saya tengok, ish. Dah ada 48 ni, saya cakap tengok isu dia. Setiap isu mesti ada dua konsep paper. Maksudnya kalau dia terbit 12, mesti dia nak dua paper review ke paper conceptual. Setiap keluaran. Jadi kalau katakan campur-campur, oh, ada dekat 10. Jenis ni peluang dia 10 walaupun tak banyak, cuma 48 daripada 48 tu 10 tu boleh terima paper, paper gender literature, paper concept Sebab tu saya hantar. Sebab tu kebanyakan artikel saya, saya tak silap saya dalam 14 artikel saya dekat in the science tu, daripada 14 tu saya boleh katakan 10 adalah tanpa data. Sebab saya tahu in the science boleh slide kat situ. Sebab tu saya hantar mana-mana yang konsep new concept dia suka new concept Tak ada, tak ada teori pun tak apa Kita boleh review Kita boleh propose something Tanpa menggunakan teori ha, Itu in the science Jadi saya hantar dekat in science Sebab dia suka idea baru Jadi hantar ke in science Tak ingat saya 10 artikel saya yang memang Kebanyakan dia propose lah Propose framework ke propose model Saya buat paper Saya memang Saya saya tak nak pandai sangat General literature ni Sebab saya rasa macam uh, Macam kalau makan cakut, kalau masak kucar goreng tu tak ada kerang, tak ada sayur, tak ada udang. Ha, macam itulah maksudnya. General literature tu maksudnya tak boleh. Ha, saya memang paling tidak pun memang kena artikel konsep tu lah. Ha, masak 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 kucar tu mesti ada toge, mesti ada kucai dia. Itu ha, tu konsep. Ha, jadi kalau general literature ni dia, dia santai sangat lah. Ha, jadi kalau santai sangat saya tak kerti. Ha, jadi kebanyakan paper saya berbentuk konsep tu. Dan saya pun tak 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 rajin sangat. saya bukan jenis orang yang rajin sangat. Kalau orang rajin ni buat dia buat SLR. jadi saya bukan kategori SLR sangat. Saya bukan kategori general literature. Saya kategori conceptual. conceptual tu saya review, lalas tu saya produce. At least orang boleh fahamlah ada kerangka dan sebagainya jadi mudah faham. jadi jadi tak kisahlah you kategori yang mana? SLR ke, paper concept ke, paper general literature, tiga-tiga ni boleh ditulis dalam artikel tapi kita kena semak dulu kita siasat betul tak jurnal ni boleh terima yang macam ni okey alright perlu baca sekurang-kurangnya dua artikel yang terkini yang hampir sama dengan judul artikel yang telah terbit dalam tersebut ha ini ini saya ambil sebenarnya dalam dalam talk talk kalau saya refer talk ni bukan talk siapalah yang penting guru-guru expert expert kemudian saya ni banyak tengok saya ni jenis tengok webinar kalau pasal artikel ni saya tengok daripada top publisher. Saya tengok daripada webinar daripada Taylor, ada daripada Springer, Sandra Emerald. So adalah antara a few tu, Biasanya dia orang tak sebut figure lah kan. Eh? Tapi kalau saya pun cakap tengoklah artikel uh, apa ni setahun yang terkini ataupun dua tahun yang tiga tahun. Tapi ke, tapi ada satu statement dia kata sekurang-kurangnya baca dua artikel. Okey juga saya jadikan tips. Jadi at least lah paling paling sikit pun kita kena bacalah dua artikel yang terkini yang hampir sama dengan judul artikel kita lah. Kenapa kena baca dua artikel yang terkini yang tahun 2021 yang lebih kurang tajuk artikel tu sama macam tajuk artikel kita kerana kita nak tengok cara penulisan sebab kita nak tengok penulisan lebih deep iaitu penulisan abstract dia penulisan satu perenggan tengok cara penulisan satu perenggan ni orang Malaysia ni banyak reporting Entahlah tak tak masuk reporting tu apa reporting tu site ha, according Ahmad okey patutkan bulan-bulan site lagi bagi site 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 jadi kalau bahagian katalah bahagian introduction dengan literature review tu kalau saya delete semua citation, kesilap tak sampai satu perenggan je ayat dia. Jadi orang Malaysia ni banyak buat reporting. Melaporkan. Dia namanya dia melaporkan tapi tak buat perbincangan. So bila perbincangan ni maksudnya kena buat synthesize, kena buat conclude, kena kritik, itu tak berlaku. Eh, cuba tengok journal kat US. Kadang-kadang saya buat comparison dalam kelas saya, saya tunjuk journal kat US. Tengok journal US perenggan dia. Kau tengok, kau tengok. Perenggan pertama dia dah tiba orang dah. Dia dah kritik orang. Dia dah bincang dekat situ. Agak-agak kita ni boleh hantar tak jenis kat US ni. Ha, yang ni fokus pada jenis yang saya pilih tu lah. Rasa-rasa ha, cara orang Malaysia tulis macam ni tak? Okay, kita ambil jenis contoh dekat UK. Contoh jenis dekat UK. Nampak tak? Okay, nampak. Macam mana? Sama tak? Tak sama juga. Tapi sekurang-kurangnya kita boleh terima cara UK. Kenapa? Walaupun cara UK tu, sebab UK ada dua-dua, dia ada nyatakan dan ada perbincangan. Maksudnya dia ada report, tapi ada masa-masa dia buat synthesize, dia buat perbincangan. Jadi dia kena dengan orang Malaysia ni, kena dengan orang Malaysia ni. Sebab tu banyak orang Malaysia ni banyak terbit dekat area-area dekat UK sana. Ha, jadi bukan apa, sebab memang cara penulisan kita sama macam dia. Ha, sebab tu orang kata nak hantar kat US susah. Bukan kata kat US susah, kawan-kawan kita buat PhD dekat US tu susah. Dahlah prasyarat dia ketat, Ingat kalau nak buat tesis boleh tulis tesis orang Malaysia simple je. Daftar PhD hari ni oh, terus bincang nak proposal defend. Itu kadang-kadang macam orang yang belajar kat US tu tengok, "Mak ai, senang je engkau. Terus register terus nak proposal defend. Aku dekat US dulu kena lepas exam dulu. Kalau dah lepas exam ni baru boleh fikir nak buat tesis." Ha kan. Jadi kalau tanya saya sebab tu kan kawan saya yang kalau grad dekat US tu bukanlah negara US tu tapi belajar cara dia belajar tu kena tabik spring lah. Ha kena tabik spring. Dia orang belajar memang ni. Lagi-lagi ha, kawan kita yang buat doctorate, dia kena tabik spring kat doctorate tu semua tu. Dia orang 2 tahun pergi kelas, bertarung, komit. Yang pertama komitmen. Pergi kelas tu komitmen masa tu satu. Yang kedua nak buat assignment 2. Kan? Yang ketiga nak buat presentation, yang keempat exam. Dia orang 2 tahun kat situ. Habis je 2 tahun tu kena buat thesis. Apa beza thesis doctorate dengan PhD? Sama je ha, Mungkin dia beza dia muka surat Orang tak bincang PhD muka surat Orang buat PhD pun Orang buat PhD ni 40 muka surat pun boleh ha, Jadi dalam kes ni Kadang-kadang Kadang-kadang dia Adalah beberapa perkara yang kita kena Kena ambil tahu Okay jauh saya menyimpang tu Okay Jadi kat sini kita nak beritahu bahawa kita kena refer lah Dua artikel Nak tengok ayat tu dan ayat tu yang aktif Atau pasif Pasif ni uh, orang Malaysia ada satu lagi Tadi kategori laporan Satu lagi penulisan pasif Pasif ni dia punya pusing, punya pusing, punya pusing. Tak tahulah kita terbawa-bawa zaman-zaman kita belajar dulu daripada UPSR. Eh, ingat pasal UPSR. biasa. Kalau tanya saya, saya terbeban. Buat karangan, kena dapat berapa? 150 patah perkataan. Orang lain mungkin kacang. Kalau tanya saya, beban. Setiap perkataan nak tulis karangan tu, berpeluh saya. Saya bukan jadi seorang yang pandai buat karangan. Jadi, bila buat degree pun, buat matrikulasi pun, assignment ada patah perkataan. Muka surat kan? Kena ada muka surat. Berpeluh nak buat assignment Nak kejar muka surat Jadi Saya telah diajar Daripada kecil Buat ayat pusing Tahu tak ayat pusing tu apa Untuk banyakkan muka surat Memusing Memusing Ternyata ilmu tu sebenarnya uh, Tamat Masa-masa belajar je uh, Dah habis belajar Ternyata orang tak pakai pesis pun Kerja nak aktif je Kalau buat laporan pun Satu muka surat je uh, Tulis artikel pun Nak lima muka surat je Jadi uh, Saya tengah melatih diri saya Untuk menulis aktif Saya mengakulah Saya Sedang belajar Untuk menulis ayat Berbentuk aktif Ayat yang berbentuk direct. Dalam titik kata lain macam mana? Tengok kita tulis. Kalau you all tulis, nak sampai titik notah tu macam mana? Orang Malaysia ni kalau tak jumpa koma, memang tak sah. Mesti nak main koma, koma, koma juga. Ah, ha, kan? Ha, jadi, nak jumpa titik tu cukup susah. Kadang-kadang kadang-kadang satu perenggan tu, kadang-kadang ada dua titik. Ada kawan saya menulis tu satu perenggan, ya, satu perenggan tu ada enam, tujuh baris. Satu titik je, terror tak terror lah dia tulis artikel orang Malaysia ni. Kalau cuba tengok orang barat, Bukanlah saya kata orang barat bagus Tapi penulisan aktif Dia satu perenggan tiga baris je Satu perenggan tiga baris pedik Orang Malaysia takkan buatlah tiga baris satu perenggan Tiga perenggan tiga baris tiga titik Macam mana dia tulis Kita ni satu perenggan dah lah sepuluh baris Dua titik je Wah, Terror buat pusing-pusing ni serah kat kita lah ha, Jadi kalau tanya saya Perkara-perkara tu juga yang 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 kita tengok kualiti artikel lah. Cara teknik penulisan seperenggan, analisis, sintesis, kritik dan rumusan. Ini yang saya nak sebut. Eh? Okay, alright. Kemudian, uh, pastikan jurnal itu ada mengenakan yuran penerbitan. Ini nak beritahu lah. Ini sedikit berkaitan dengan open access. Eh? Sebab bila sebut bayar ni pasal banyakkan open access. Tapi saya masuk juga dengan subscribe. Subscribe ni nah, dalam erti kata lain ada orang panggil standards. Okay, open access ada bayaran. Okay, ni, ni biasalah yang biasa kita pergi mana-mana pun nak terbit jurnal kena ada bayaran sikit 150 USD ke 200 USD yang jurnal tu biasa di open access kan dan itu juga kenapa dia kenakan bayaran kenakan fees sebab jurnal ni adalah open access jadi ada antara kita yang memilih untuk hantar yang kategori nombor satu kategori nombor dua open access tiada bayaran oh, saya, this is my favorite sebab tu saya, saya letakkan ni Mau tak best Dahlah free Open access Sebab tu Bila open access Semua orang ni Orang kat Zimbabwe Orang negara dalam peperangan pun Boleh access Yang jadi internet Boleh boleh access Mau saya tak suka Saya suka lah nombor dua ni Okay uh, Yang ketiga adalah Subscribe dengan tiada bayaran Ini ha, Ni kebanyakan kita hari ni Kat sini nombor tiga Kebanyakan top publisher Yang nak hantar dekat Sandarite Emerald Taylor Springer tu semua tu Free Nanti ha, Kita kategori kat nombor tiga ni Ha, nombor empat ni saya tak tahu nak kata apa lah. Dahlah subscribe. Ada bayaran budak tu. Ha, ini memang saya tak suka lah ni. Nombor empat ni macam. Hai, dahlah kau tak open access. Lepas tu aku kena bayar pula. Ha, ni nombor empat ni cuba elak jauh-jauh lah. Ha, kan? yang, ke, yang keempat adalah option. Ha, yang ni pun yang banyak. Termasuk untuk hari ni. Kebanyakan jenis kan ni kita bagi kita pilihan. Nak subscribe ke open access. Ha, ini, ini, yang ni yang sebenarnya saya nak cakap isu dia dekat dekat nombor 5 ni saya nak saya nak patah balik yang paling banyak sekarang nombor 5 ni ha. saya katakan tadi yang ni eh nombor 3 kan tapi sebenarnya yang banyak sebenarnya nombor 4 nombor 5 ni banyak sekarang jenis semua bagi option Kebanyakan jenis bagi option nak subscribe ke nak nak open access kalau you pilih open access kena bayar kalau you pilih subscription tiada bayaran ha ni yang nombor 5 ni paling banyak so you kategori yang mana ha. so dia kata sebenarnya jurnal ni yang mana jurnal ni yang dulu yang umum yang klasik dia dekat nombor 3 Suatu masa dulu tu mungkin sahabat-sahabat kita yang mungkin profesor-profesor mungkin kawan-kawan kita dah pencin tu semua jurnal ni sebenarnya nombor tiga. Dia adalah subscription yang tiada bayaran. Ha, okay. Maksudnya jurnal tu bukan di open access lah. Jurnal tu perlu ada access baru boleh dapat. Ha, tu biasa klasik kat sini. Tetapi dah upgrade pergi kat nombor lima ni. So sekarang ni option. Kalau subscribe memang kita tak boleh nak kita tak boleh nak dapat full text melainkan kita boleh access. So open access kalau orang yang nak hantar kat jurnal tu dia pilih open access dia kena bayar lah. Fizz membolehkan kita sebagai reader ni boleh baca dia yang open access Sekarang, -sekarang ni yang kat ni lah Tapi kalau ada lima pilihan ni, favorite saya nombor dua lah uh, Iaitu jenis tu di open access kan, siapa-siapa pun boleh download Dan saya hantar cikgu-cikgu tak dapat bayaran apa-apa pun Maksudnya saya tak perlu bayar satu sen pun Itu uh, Tu masuk je kategori yang ni lah Jadi you kena tahu jenis ada lima pilihan ni uh, So kategori yang mana Cuma saya nak beritahu sekarang ni kebanyakannya pilihan yang kelima uh, dia ada adalah pilihan. Kalau you memang tak ada duit, jangan kata gatal pilih open access Yang you pilih open access, kenapa sah-sah kena bayar jenda general top publisher ni bukan murah-murah je, 3000 USD ha, Dekat, dekat, dekat 12000 lebih, 13000 lebih Takkan nak bayar 13000 semata-mata artikel jenda kot kan ah 13000 tu macam-macam you boleh buat. Ha, jadi kalau tanya pilihlah subscribe. Okey. Tapi kena faham lah bila jenis-jenis top publisher ni subscribe ni dia biasa accepted cepat. Publish tu lama. ha, cepat tu kalau kalau saya lah saya kalau student postgrad memang saya nak cakap juga bahawa uh, student cukuplah sampai accepted bukanlah publish. Sebab kadang-kadang uh, ni satu case eh saya cerita sikit dia. Kadang-kadang saya tak happy. Saya, saya kenal ramai dengan student postgrad saya kata dia eh, tak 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 boleh nak tak boleh nak submit thesis lagi. Saya tak tak publish lagi artikel. Oh, saya pun katalah kenapa tak publish awal-awal? Artikel saya dah accept dah. Habis tu universiti tak terima, tak terima. Uh, universiti tunggu kata sampai publish. Push, Publish bila tu you hantar kat mana dia, dia sebutlah satu scholar tu kan. saya senang senang sebutlah. Publisher tu Taylor and Francis. Saya tu cakap, "Oi, Taylor main lama. Saya sini dekat 2 tahun." Ah ha, uh, itulah. Saya ni dok bayar yuran uh, semester demi semester semata-mata nak tunggu publish dia. Jadi saya pun mulut saya gatal sikit eh. Habis tu universiti tu minta untung sebab because of Artikel tu, uh, yelah bayar satu semester RM5,000 Bayangkan dia kena bayar RM5,000, RM5,000, RM5,000 Semata-mata nak tunggu artikel dia publish Lain semua dah siap lah Dia dah siap dah semua Nak tunggu publish dia dan dia boleh submit artikel submit thesis dia untuk proses viva. Kadang-kadang saya tanya saya kita nampak macam benda tu biasa tapi bagi saya kapitalis sungguh tu. Kan yeah, mengaut keuntungan benda yang tak tahulah dia bukan beri manfaat dia memudaratkan. Ha, kalau saya ni baca tu je mana-mana perkhidmatan yang memudaratkan tu saya tak happy lah. Saya tak happy. Mana mana boleh macam ni budak tu dah siap Artikel dah accept cuma tak publish. Publish you kena sedar. You kena sedar. Memang jurnal ni kalau nak publish ada yang sampai 2 tahun. Dan kalau 2 tahun tu 4 semester takkan nak bayar yuran. Ya, yeah? cuba bayangkan ada setengah ada satu universiti kat Malaysia ni dia bukan setahun, 2 semester, 3 semester. Ini pun satu lagi universiti ni. And yuran 5000 tapi 3 semester setahun. 15000 setahun. Tapi apa je yang dia provide? Ha, jadi kalau tanya saya pun itu pun malah sensitif nak sebut benda ni tapi tapi kena kena bincang lah benda ni. Bukan bukan agenda kita hari ni lah. Platform lain. Okay. Uh, nombor 13, rujuk download dan ikut garis panduan penulis yang di, yang disediakan. Uh, salah heja tu kan. Eh? Saya tulis disedi pula. Uh, disediakan oleh pihak jurnal dan penerbit. Uh, jadi saya nak betulkan lah nanti kat, bagi kat you all nanti tak adalah kesalahan ni. Eh? Okay. okay. Okey, ni rujuk download tengoklah skop jurnal dia. Ni ni yang kita kena tengok garis panduan. Okey kita nak tengok scope of journal, jenis artikel yang diterima, gaya dan formatting citation, ada rujukan, minimum dan maksimum jumlah perkataan, etika penyelidikan, persembahan font size. Ini biasanya very basic lah bila you you click je dekat bahagian atas editor ataupun uh, dipanggil uh, authors information. Jadi you klik bahagian authors tu dalam tu ada guideline dan bila guideline, you baca dan biasanya nak ni perkara-perkara yang you kena ambil tahu lah scope jenis artikel diterima gaya formatting minimum maksimum jumlah perkataan aspek etika ataupun ip persembahan font size color dan juga lain-lain jadi ini memang common jadi saya nak beritahu kat sini tolonglah downloadkan panduan supaya jangan jangan rasa pandailah bila kita kita memandai-mandai, takut kita punya artikel kena reject dekat chief editor je. Kenapa chief editor reject? Sebab kita tidak merujuk garis panduan yang telah ditetapkan oleh jurnal itu. Ha, eh. okay, 14, rujuk FAQ. Ha, saya tak tahulah, saya berkenan sungguh FAQ. So, memang banyak idea-idea simple lah. Dia bukan idea baru pun, idea simple. Saya memang ada nak propose beberapa research grant yang buat FAQ je. Dan saya pun dah cadangkan 2-3 orang student saya nak buat PhD Saya kata dengan dia, kita develop FAQ Tak payah Tak payahlah buat modul lah, model ke apa. Kita buat FAQ Bagi saya FAQ ni sangat memanfaatkan Banyak boleh membantu orang lah And Contohlah, Contoh lah, kalau contoh sekarang macam COVID-19 ni Kalau My Sejahtera tu, dia buat FAQ dalam My Sejahtera Maksudnya, himpunan soalan-soalan lazim Ha, Jadi kan masyarakat Malaysia ni duk tanya tu ni kan Kau ambil himpun semua soalan-soalan tu Kau sediakan jawapan Jadi minta masyarakat semua baca FAQ yang disediakan dalam Mas Sejahtera Jadi banyaklah boleh selesaikan masalah Tak adalah orang tanya tu nak orang, Banyak sangat maklumat yang kurang meyakinkan Saya, saya pernah baca satu artikel uh, Yang menyebut bahawa Kita ni dalam kehidupan kita ni Banyak di, di menjumpai sesuatu permasalahan yang Yang sama setiap hari Dan kita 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 tidak boleh menyelesaikan masalah itu uh, dengan baik kalau kita memikirkan dia itu berhari-hari. Uh, maka macam lebih kurang dia kena standard lah. Kalau ternyata saya standardkan Bila ya? maklumat tu jelas, jadi semua orang akan akan senang lah. Jadi kalau ternyata sebenarnya saya rasa FAQ ni antara saya harap-harap lah. Uh, orang Malaysia tu suka trend kan. Ha, uh, boleh lah 2-3 tahun ni kita boleh buat. Uh, orang buat PhD boleh develop develop FAQ. Ha, dia FAQ ni, dia nak fikir method, method apa? Method apa-apa, method pun boleh lah. And uh, FAQ ni dia just general. Macam orang kata buat modul. Ah, modul apa pun method pun boleh pakai. Nak pakai case study boleh buat modul. Eh, nak buat kuantitatif boleh buat modul. Pakai kualitatif boleh pakai modul. Uh, jadi jangan kata, oh kalau buat modul ni kena ada satu, satu cara je tak. Eh, sama juga nak develop lain-lain lah. Okay, patah balik kita punya motif. 14. So, baca FAQ lah eh. Memudahkan. Sebab ada beberapa perkara yang tak ada dalam auto guideline auto guideline tu dah agak agak protokol sikit lah apa, apa dia apa dia apa dia apa dia, apa dia kan tapi kadang-kadang frekuensi ni soalan-soalan lazim mungkin permasalahan yang kita hadapi sekarang tu dihadapi oleh orang lain dan publisher ambil inisiatif masukkan dalam FAQ dan kita pun boleh belajar daripada isu-isu yang di, diutarakan dalam FAQ banyak kan FAQ FAQ Uh, yang sebenarnya jenis-jenis pun dah start buat FAQ dah. Kadang-kadang dia tak buat FAQ pun dalam website tu pun dia dia, ada macam dia, dia senaraikan contoh-contoh soalan-soalan lazim yang orang tanya dia bagi jawapan. Ha, saya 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 suka sebenarnya FAQ ni. Dan kalau kalau saya FAQ ni jimat jimat masa lah. Ha, setiap tahun kalau saya dekat universiti setiap tahun ada pelajar nak belajar PhD. Ada belajar pelajar master datang ke fakulti dia tanya. Setiap tahun soalan yang sama saya kata. Siapa dalam hati kata, kalaulah kita ni buat FAQ, And kalau orang tanya je, dia mungkin tak tanya soalan tu. Sebab dia dah baca kat FAQ, soalan yang dia nak tanya tu dah ada jawapan dalam FAQ. Ha, tu maksud saya lah. Ha, yang yang kalau kadang kita kat pandemik ni, ha, orang nak belajar kat tempat kita tapi nak pergi kaunter tak boleh, nak pergi kat universiti tak boleh, semua online. Buka website tak ada maklumat. Jadi bila orang nak tanya, telefon tak ada orang angkat. Ha, buatlah FAQ. Ha, kan? Alright. Okay, 15 rujuk download yang ikut senarai semak checklist. jadi jurnal ni online. Kebanyakan sekarang kena tahu top publisher sekarang ni. Bukan kata top publisher, almost semua jurnal sekarang online. Semua jurnal adalah online. So jurnal online tu kalau you nak submit dia ada banyak section dia. Ada section A, section B, section C, section D, section E. Kalau katakanlah, katakanlah you tak tengah submit bahagian A, tengah completekan bahagian A. Ada satu bahagian tak complete. You nak pergi settlekan ke section B tak boleh. Automatically dia keluar error. Selagi you tak lengkapkan bahagian A, you tak siapkan lengkap B. Itu juga namanya checklist. Checklist tu tak semestinya kena ada satu muka surat, kena senaraikan, kena tik, tik, tik. Ha, tu, tu checklist juga. Tapi sistem punya checklist, dia dah buat dalam sistem siap-siap. Kalau you tak completekan bahagian A, you tak boleh move tu bahagian B. Ha, itu pun checklist juga. jadi dia dah susunkan, kita punya dalam sistem tu ikut susunan dia lah yang dia dah dia dah dah susun ikut sinkronis dengan rating dia orang tu. Jadi kita kena ikutlah step by step yang telah ditetapkan dalam dalam online. Jadi sedikit sebanyak just nak beritahu jugaklah yang bahawa kadang-kadang jurnal ni buat bagi checklist. Ah ha, tu best dia. Tadi dah dia auto guideline kita dah faham jurnal ni nak scan scan scan. Tengok pula FAQ kita dah makin faham jurnal ni bla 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 bla. Dia dah sediakan checklist pula. Jadi kita pun senang. Okey sebelum kita nak submit, ah ha, namanya sebelum kita nak submit kita dah beritahu dah okey biasa apa orang tak tahu apa biasa orang orang tak tahu kadang-kadang checklist ni menyelamatkan kita juga kalau dah hantar kat jurnal ni kena cadangkan reviewer hai kenapa dia tak boleh uh, dia, dia minta kita pula reviewer kan Ah uh, dalam dalam kes ni sebab dia memang macam tu Janganlah tajam saya kenapa dah reviewer dah ada publisher tu minta kita cadangkan reviewer. Siap dia beritahu, okey dua kena international, dua boleh daripada lokal. Maksudnya kalau kita di Malaysia kita boleh cadangkan dua reviewer daripada Malaysia, dua reviewer daripada luar negara. ha, biasa ni kita ni tak campur orang luar. Alamak, siapa aku nak cadangkan orang luar negara ni? Diminta kita nama dua. Kalau you tak masukkan empat nama, tak boleh pergi next section. Tak boleh nak submit. Ha, jadi kalau tanya saya, saya antara orang yang tak ramai orang luar. Saya tak kenal sangat orang luar contohnya. Jadi saya tengok je dekat bahagian reference Kalau saya lah Siapa yang orang side Itulah orang reviewer dia Kawan saya kata Eh kau biar betul Otai-otai tu Aku peduli apa Otai tak otai Dan dia lah patut Kita dah side dia Sah-sah lah Dia lah expert Kalau dia expert Dia kena dia kena review lah artikel ni Kena reject tak reject Aku tak nak fikir Saya memang jenis orang macam tu Saya tak nak fikir Pasal dapat tak dapat Yang paling penting saya buat Saya selalu fikir Apa yang saya boleh buat Dapat tak dapat tu lain cerita ada rezeki Alhamdulillah okay. Jadi Consider dia uh, Saya tak kisah Memang itu yang berlaku Student saya pun dah terikut dah Tak pernah tanya dah soalan uh, Nak pakai expert siapa Dia ambil je kat reference Kadang-kadang saya pun Senyum je lah Berani juga dia ni dia. dia letakkan nama Nama yang dia review Otai ni tapi kita tak nak kata nak ada halang biar dia rasa biar dia tahu macam mana biar dia berani kenapa kita nak takut benda ni ha, kan benda menulis je pun ha, jadi biar dia berani dia dia letak je otai-otai sebagai reviewer ha, jadi itu bukan semestinya dapat dia orang ni memang tak tahulah apa amalan ni pun saya tak jelas kadang-kadang dia saja je nak tengok bahawa oh jadi uh, betul lah uh, kalau tanya saya dia psycho kalau saya chief editor yang yang mungkin ada sikit experience saya nampak Oh dia ni cadangkan nama otai ni. Ternyata di ni seorang pelajar yang telus, seorang authors yang betul-betul tahu apa dia buat. Tapi kalau kata artikel dia bagus, kita tengok nama reviewer dia cadangkan tu. Siapa reviewer ni tak kenal pun. Ah ha, jadi kita akan ada satu satu prasangka yang ah ha, ini mesti nak kau tim ni. Ah ha, contohlah idea jahat muncul kan ataupun Uh, ni mesti nak senang je proses ha, ni macam orang yang takut kan saya sendiri kalau pernah dululah uh, kan? dulu aktif kan sekarang tak aktif sangat pun jadi dulu kalau tengok wah dia ni berani cara reviewer automatically saya macam Artikel ni aku suka. Ha, yang ni kita kita pergi next step. Ha, dia berani panggil reviewer. Kita try contact reviewer ni bagi task kat dia. Ha, ni. Ish. Apa dia panggil reviewer tak kenal pun. Hmm, ni mesti tak ada tak ada keyakinan ni tak ada keyakinan ni tengoklah kalau rasa okey kan kita forward kalau tak okey kita reject jelah ah jadi dia memberi kesan Saya ambil contoh jika chief editor tu macam saya yang mana ah orang suruh tulis chief editor letak sorry cadangkan nama reviewer cadangkan nama bukan bukan Okay kan okey biasanya siapa reviewer ni nak cerita sikitlah walaupun kena tak kena nanti nombor 15 ni reviewer ni kadang-kadang dia boleh student phd juga Uh, ha, kan? Saya cerita sikit lah dua perkara. Student PhD, walaupun dia student PhD, dia tak ada doktor, tapi orang tengok nombor akaun dia, orang tengok, orang search nama dia, dia dah ada 5H index. Ramai je orang kat luar sana tu tak ada PhD, dah ada dah 4H index, 5H index. Dia jadi boleh jadi Reviewer itu maksud saya Tapi kalau student PhD Dia sendiri pun tak pernah tulis artikel Macam mana dia boleh jadi reviewer ha, tu logik ha, Jadi kalau dia walaupun dia tak ada doktor Tapi dia memang Kadang-kadang kerja dia research officer RO ha, Jadi RO ni memang tulis artikel dah banyak Semalam nak jelaskan cerita lah Saya tak boleh cerita detail lah Sebab benda ni mungkin confidential kan Saya interview pelajar untuk dapatkan beasiswa ha, Maksudnya student antarabangsa Nak dapat beasiswa KPT atau beasiswa kerajaan Malaysia. Jadi pelajar luar negara ni salah seorang yang kandidat tu adalah student yang nak apply master je. Bukan PhD, nak apply master je, nak dapatkan scholarship pelajar master. Dia dah ada 40 artikel jurnal. Saya ni ada macam ada rasa macam yo yo oh lah kata budak-budak ni bila dia sembang kan deras kan. Ha, kencangnya budak ni. Saya pun tanya dengan dia, boleh tak share artikel jurnal yang kata Brindad Web of Science tu? Dia buka semalam je, Terus saya diam je lah. Ni bukan jeneng cikai-cikai eh. Kalau jenis dalam bidang ekonomi tu ke top jenis lah. Uh, terus terus kita tanya, you siapa? Dia kata, saya lambat belajar master. Saya 16 tahun. 16 tahun duduk dekat industri. Okay, 16 tahun duduk dekat industri. Uh, jadi, industri dekat satu negara ni. Saya, saya hampir nak sebut negara ni. Industri dekat negara ni. Dekat industri satu negara ni, dia orang dia artikel. Cuba bayangkan kat Malaysia ni, industri apa Ada tak Maybank tulis artikel, orang kerja kat public bank tulis artikel Ada, tapi negara ni tak jauh dengan kita, dekat je Dan semalam juga saya interview student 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 degree lah yang fresh Student degree nak sambung master Tahu tak apa dalam CV dia ada Semua artikel jurnal Bermaksud dekat universiti kat negara ni Student degree dia wajib tulis artikel jurnal Oh, kita hari ni baru nak tulis artikel jurnal. Dia orang kat negara dia orang sudah degree dah publish artikel jurnal. Yang saya geram tu bukan satu. Ain tu dia kata mak ai kurang ni. Ha, jadi kita orang semalam tu consider macam senyum je lah Bila lepas interview tu sembang-sembang. Terror betul dia orang ni. Terror betul dia orang ni. So, di kita dok bayangkan salah satu tengok budak tu. Satu dulu kita tengok lecturer dan juga sistem universiti tu. Macam mana dia boleh buat? Ha, sempat juga tanyalah. Dia based pada assignment. Bayangkan assignment budak degree boleh convert jadi artikel jurnal. Ha, something benda yang menarik lah untuk kita lihat untuk pembangunan di Malaysia lah. Ha, kan? Okay. Okay alright. Kemudian senarai semak boleh tengok juga. Saya, you faham lah senarai semak apa dia kan? Okay kalau dia provide senarai semak. Okay dia provide author guideline baca. Dia provide FAQ baca. Okay dia provide checklist you baca. Okay. Now pergi yang tajuk. Kita bawa pergi tajuk. Sekarang ni tip yang ke-16 pergi tajuk. Jam dah pukul berapa dah? Okey pukul 11. Okey. Alright eh. Tak apa saya okey. Uh, you all kalau rasa haus ke nak makan tu bawa lah. Sambil-sambil dengar tu makan lah. Eh? Saya okey ni. Kalau saya tak saya tak larat kan saya minta lah take five. Okey sebelum tu saya tengok dekat chat. Mungkin ada soalan nak tanya dekat bahagian chat. Okey. Uh, uh kau rekod akan dikongsikan uh, Okay tengok atas-atas apa komen soalan Ada tanya pasal uh, Manuskrip uh, What you agree it had done when you submitted If you submit again there needs to be more a focus on the marketing Okay uh, Ayat tu saya betulkan lah Dia bukanlah orang kata dia Focus on marketing tu jadi macam satu satu keputusan mutlak. Okay. Tetapi kalau dia orang tak fikirkan pasal marketing and management, macam mana dia orang nak survive? Dia orang bukan governments. Okay, Emerald bukan governments. Dia ada pekerja. Dia nak kena bayar dia punya pekerja. So, dia orang kena jaga reputations. So, against, dia orang ada departments. Eh? Dia ada department editor. Dia ada department marketing dia ada department kewangan, dia ada department HR, dia ada department training and education. So every tu dia complement lah. So setiap orang tu dia bekerja sama dengan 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 baik. Tetapi bila dia orang dah bincang, dia orang nak sesuatu yang complete. Kalau artikel tu bagus dari segi penulisan tetapi tidak mendapat views, tak dapatkan citation, tak dapatkan download, macam mana dia nak membalance kan. Ha, macam kita lah macam katakan pesyarah. Kalau untuk kenaikan pangkat. Okay, saya katakan pesyarah. Kalau kita nak measure by statistik. Ada 10 artikel jadi Profesor Madia. Ada 20 artikel boleh jadi Profesor. Macam mana kita nak bandingkan dengan tadi student. Yang student degree ada 40 artikel. Adakah dia boleh jadi Profesor? Jadi Profesor 20 artikel je. Ha, tapi untuk jadi Profesor tu 20 artikel tu baru satu bahagian Ada bahagian lain Apa ni profesor yang penting artikel So kena benda-benda lain tak kisah mana boleh So ada benda-benda lain Sama juga dengan publisher Kita kena tengok angle lain juga Jadi kena fikirkan bahawa Kita berurusan dengan orang yang nak terbit dengan artikel kita Jadi apa perkara-perkara yang kita kena ambil tahu Okay In term of penulisan artikel Reject itu biasa Reject itu biasa Eh, macam saya sebutkan tadi 3% Kita ni reject Bukan kita seorang je yang kena reject 97% lain pun ni kena reject Okay Kalau artikel kita ni dapat terbit Kita terbaik daripada yang terbaik Tetapi kita kena serap positif Jangan jadi macam Bila 3% ni jadi give up lah Jadi takut lah Demotivate Tak jadi positif Okay Itu biar dia yang decide 3% ke 4% tu dia punya calculation kita punya konsep sekarang ni kita dah usaha dah tulis artikel dah match dengan apa dia nak. Okey? Kalau kena reject, saya cakap terus terang, first experience saya tulis artikel, saya hantar jurnal yang sama empat kali. Kali pertama kena reject, kali kedua kena reject, kali ketiga kena reject, kali keempat baru dapat accepted. Ketika tu saya memang memang teruk lah dari segi knowledge. Saya tak tahu sangat pasal jurnal, jadi bila supervisor kata, okay hantar jurnal, ni template dia. So saya buat kena reject. Saya kata dengan prof, prof minta maaf kena reject. Apa Fazli You email dengan dia Cakap terima kasih Memang sesuai dia saya ajar Balas cakap terima kasih Kerana spend masa uh, Kita kadang-kadang Kena reject Tak balas apa-apa pun Kalau saya, saya email uh, Saya beritahu Okay apa, apa semua dia Dan saya request Saya minta satu perkara Saya request detail comment So saya dapat Detail comment tu Kali kedua Saya betulkan balik Kena reject Dan saya request lagi Detail comment tu Kali keempat tu Biarlah orang nak kata apa Mungkin orang kesian kat saya Sebab tu kena terbit Tak kisahlah orang kata kesian Ke apa ke tak kisah yang paling penting artikel tu terbit. Ha, tapi sebenarnya artikel tu bila terbit, saya kenal apa tu artikel jurnal lah. So artikel jurnal tu reject tu biasa. Kalau kena kalau terbit tu nak sampai tempat terbit tu banyak kena buat pembetulan. Okey, kalau kalau kata dapat terbit tu, saya tak meloncat pun, saya bersyukur aje. Sebab kita tahu kan, uh, bukan senang nak terbit. Jadi bila dapat tu dalam kepala set kena reject lagi. Jadi bila dapat bersyukur je lah. Oh, bersyukur. Ha, kan? Jadi memang uh, kita tahu itu proses yang norm Jadi kalau siapa-siapa yang kena reject Jangan takut untuk hantar semula kat tempat tu. Cuma saya advise kalau boleh bila dapat reject tu jangan tak balas email. Dan kalau yang balas tu kalau komputer tu tak apalah. Kalau yang balas tu chief editor Respond chief cakaplah terima kasih. Kerana dia spend masa, dia spend masa untuk baca artikel kita, at least kita kena ucapkan terima kasih lah. Ha eh. Uh... oh ini nak minta nak minta nak minta nak minta, minta nilai eh. So kadang-kadang kalau komen komen ni siapa NHMN ni kadang-kadang kita kena follow lah kadang-kadang uh, apa yang yang dicadangkan. Uh, dia katakan sini if you want to submit again there needs to be more focus on marketing. So kena kena tahulah keywords ke marketing. Uh, you kena make sure kalau general ni general marketing you nak focus on marketing you kena tengok dekat bahagian rujukan adakah you punya dekat reference tu bidang marketing kalau you cite dekat jurnal marketing, adakah top jurnal marketing? Itu ha, nombor satulah. Satu lagi, you punya scope. Adakah you punya title match dengan nama jurnal dengan scope of jurnal? Itu biasa kita bincang. You make sure you punya tajuk, artikel, abstract. Kita, keyword kita, tajuk, keyword, abstract match dengan nama jurnal atau scope of jurnal. Yang kedua, pastikan citation kita, referen kita kena dengan bidang yang kita nak hantar. Eh? Recording memang ada... Uh, Uh, yang ni saya tak tak sure apa masuk bukan dengan bayaran kerana ada penganjur video charge lain pula. Saya tak sure yang ni. Soalan Mati saya tak faham soalan dia. Ah uh, dah info dalam grup pasal video ni, okey. Apa masuk open access? Masuk open access tu artikel tu di online kan. Jadi kalau you You search je Dapat jumpa artikel tu Dekat website eh, Sorry You search je kata dia pakai Google lah Contohlah pakai Google You search Keywords Lepas tu menemukan artikel tu You click je artikel tu Dapat full text Dapat PDF Itu maksudnya open access Kalau consider dia Yang subscribe tadi Bila you click ke artikel tu Dia minta username Dengan password So you kalau tak dapat access Dengan ada username Dengan password tu You tak boleh dapat full text So bahasa paling mudah Soalan Adam Open access Kita boleh dapat as long Open access Kita ada internet je kita boleh dapat full text, okay? Special issue sama tu dengan special interest lain, lain, uh, selain uh, dia special issue memang kalau kata dia buat keluaran, kalau kata empat kali setahun dia buat satu lagi keluaran, satu keluaran yang kelima tu dia panggil special issue. Special interest ni uh, kena tengok dalam konteks segala. Biasanya orang bincang interest ni kalau dalam penulisan artikel dia tulis research interest. Kalau special interest ni mungkin term yang dia pakai dalam jurnal tu mungkin. Uh, another scope nah, Selain dari Regular scope tu uh, Scope of Article journal So ada lagi Special interest Untuk cover scope tu Mungkin lah saya, saya kurang arif ya, Saya pun kurang faham Apa maksud Special interest tu Dalam konteks apa kan. Tapi kalau tanya saya Jarang orang gunakan Perkataan special interest Bukan jarang lah Mungkin saya terlepas pandang Ataupun Certain-certain publisher je Menggunakan term special interest Okay Uh, kelas untuk buat SLR Oh ramai dah buat kelas SLR ni uh, Sebelum uh, Syarifah Izora ni uh, Saya ni kat Malaysia ni Antara benda yang saya tak cover adalah uh, Dulu saya ngajar Sam Saya ngajar Sam Saya Sam Amos lah orang lama kan 2011-2012 saya ajar Sam Amos Tapi bila dah ramai ajar saya tak ajar dah uh, SLR memang saya dari awal-awal lagi Saya tahu saya pergi kelas Dan saya saya rasa saya, saya tak rajin sangat SLR ni Dah uh, saya saya rasa ramai ya. Saya boleh recommend lah sahabat saya kalau nak belajar SLR ni pergilah dekat Dr. Harold. Harold tu memang patient dekat situ. Dia memang suka kat situ. Jadi you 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 saya boleh recommend lah orang yang yang baik, orang yang update dengan dunia SLR dia lah. Okay. Uh, boleh ke dapatkan video record boleh dapat slide pun boleh dapat tak ada masalah uh, subscription uh, subscription tu maksudnya macam mana contoh kan banyak kan journal sekarang ni kalau you, you search search bila nak dapatkan full text tak dapat so dia suruh masukkan username dengan password itu subscri subscription lah so journal ni biasanya kalau kita sendiri nak hantar artikel ni tak perlu bayar kebanyakan artikel jenis dalam subscribe ni tak perlu bayar uh, jadi jenis tu free lah uh, maksudnya top publisher ni dia tulis s dia akan simbol uh, s kalau open access, dia ada macam, uh, dia buat macam open lah. Uh, huruf O, uh, kalau subscribe, huruf S. Kalau huruf O, maksudnya open access. Kalau S tu, subscribe. Kalau kata huruf O tu, bermaksudnya, okay, general open access. You kena double check. Kalau general open access ni, bila you nak submit, kena bayar ke tidak? Kalau tak kena submit, itu paling best lah. Saya sangat suka general open access yang tak kena bayar. Uh, okay. Tapi kalau general tu, open access kena bayar, kena tahulah berapa rate dia. Kalau, ikut kemampuan. Kalau mahal, tak bayarlah. Kalau S, subscribe. Ha, S ni maksudnya jenis dia free je. Ha, jadi maksudnya, kalau hantar tak perlu bayar apa-apa lah. Ha, okay. kalau pelajar PhD, orang kata, soalan sahabat saya tanya soalan, uh, student PhD macam mana nak hantar skopus? So, hantar daripada SEM1 lagi. kalau tanya saya, tu jawapan yang paling logik dan dan yang paling baik. Lah. Train pelajar untuk submit di semester 1 lagi, iaitu menulis artikel berbentuk general review iaitu berdasarkan latar belakang dan penyataan masalah. Kita boleh tulis artikel berdasarkan latar belakang dan penyataan masalah saja. Belum lagi kepentingan kajian, belum lagi limitasi kajian. Dalam bab dua, punyalah banyak. Kita boleh tulis banyak artikel berdasarkan bab literature review saja. Jadi boleh train student dari awal-awal SEM 1, SEM 2 untuk menulis artikel di bab 1 dan bab 2. Okay subscribe ni biasa universitilah. Universiti lah kan biasanya kita subscribe satu artikel jadi mahal lah. Universiti kan dia subscribe banyak kan jadi besar. Jadi uh, di mungkin universiti ni dapat special rate. Uh, jadi kalau macam UPSI, Library UPSI melanggan. Uh, macam mana UPSI dapat duit? Tu yuran-yuran pelajar, -yuran you all bayar yuran post grad tu, itulah duit-duit universiti dapat yang boleh melanggan top-top publisher tu. Ah uh, kan. Uh, duit yuran degree, duit yuran master, duit yuran PhD tak kisahlah pandemik ke bukan pandemik ke tetap dia kena bayar tu kan. Jadi yang tu dia dah gunakan kos untuk terbitkan uh, bukan terbitlah mana melanggan beberapa jurnal jadi you kena kena tahulah. Contohlah macam universiti saya bukan RU. Jadi bila bukan RU ni bajet tak besar compare dengan RU. jadi kalau RU ni dia besarlah. Kalau macam saya bersyukurlah. So sekarang ni saya saya dapat access dua universiti. Saya access dekat UPSI, saya boleh access dekat USM. Ha, jadi kalau berkaitan dengan artikel jurnal ni memang saya pakai access dekat USM lah. Selalu so, dekat USM ni memang saya dapat banyak artikel lah. Kalau UPSI mungkin saya tahulah kekangan dekat bajet. So tak banyak jenis. UPSI kan universiti pendidikan. Saya bukan orang pendidikan. Jadi saya tak dapat banyak manfaat dekat UPSI punya library. Saya cuma dapat banyak manfaat dekat USM. Ha, tapi dekat library UPSI satu benda yang saya rasa tak dekat tempat lain. Iaitu buku. Ha. kenapa buku? Saya dengan senang-senangnya pinjam buku dekat UPSI tu yang tahun 2021. 2020. Saya pun tak tahu. Pergi buku rap research methodology, maai buku kualitatif tahun 2021, tahun 2020 banyaknya. Mana kenapa student tak pinjam? Ah ha, itulah saya. Pergi dekat bahagian analisis. Kalau pergi kat universiti lain, cuba you pergi tengok. Pergi kat research methodology. Tahun 2020, 19, 18, 17, 16, 15 tu kin salamlah. Memang tak ada dekat rak pun. Uh, ha, kalau ada pun dah kena booking dan sebagainya. Tapi kat UPSI special dekat situ lah. Ha, jadi siapa nak baca buku baru, meh datang kat UPSI pergi kat library. Banyak buku-buku baru. Ada je kat rak tu. Uh, ha, alright. Okay. Workshop untuk artikel konsep tu ada buat. Ha, InsyaAllah. Nanti saya cerita detail lah kan pasal dan lain tu. Okay. Alright. Kita sambung yang 16. Untuk -tuk, untuk untuk, untuk yang nak pergi artikel konsep tu, nanti kita bincang lah. Kita selesaikan yang ni dulu. Jauh lagi sebenarnya perjalanan kita. Okay. Pastikan tajuk artikel ada kata kunci yang sama dengan jurnal yang hendak dihantar. Ni reflect dengan keyword saya tadi. Saya ingat sekali saya, uh, saya punya tips nombor tiga ke nombor empat. Dia macam pusing balik reverse. Jadi kita tadi nak pilih jurnal. Jadi pilih jurnal carilah yang sama dengan kita punya uh, keywords uh, ataupun dengan tajuk kita, bakal tajuk kita. Jadi sama juga. Bila nak tulis tajuk, reverse balik. Nak tulis tajuk, kena sama dengan nama jurnal dengan scope of channel. Dan itu yang saya biasanya kalau kalau berkolaboratif tulis artikel, saya selalu pesan, eh tajuk kita ni okey, sedap dah. Tapi macam kalau nak dapat markah lebih lagi, aku advice macam ni. Kita kena letak perkataan ni. Kenapa? Sebab nama jurnal ni. Kalau boleh kita kena match. Okay, kita letak perkataan ni. Okay, abstract pun kita kena ubah suai sikit, kena masukkan perkataan itu. tu. Okay, keyword tambah perkataan tu. Macam tadilah, innovation management. Tambah je satu keyword dia. Jangan kedekut sangat keyword. Keyword kan dia kata maksimum 12. Yang letak empat keyword kenapa? Dan tambah lagi innovation kat belakang tu. Biar orang tengok nanti, wah bagus channel ni. Tajuk dia, abstract dia, keyword dia ada keyword innovation. Channel kita innovation. Ah, ha, jadi benda tu saya tengok lah. Jadi itu benda tu yang saya akan buat jugalah. Eh? Ha, tapi itulah, ada sengaja jurnal tak boleh ikut nama jurnal, dia kena ikut scope Ha, kenapa kadang nama jurnal tu macam general dia ah ha, kan jadi bila tengok dekat scope baru tahu oh ni spesifik bidang yang yang match dengan jurnal ni macam saya sebut kata kat Malaysia ada nama jurnal serangga jadi apa maksud jurnal serangga ni kita takkan semua orang buat nak hantar jurnal ni kena letak perkataan serangga dalam title dia jadi kena tengok dekat scope dia apa benda komponen dalam tu okey ke-17 tajuk artikel adalah hampir sama dengan artikel yang sudah terbit sebelum ni dan hantar di jurnal yang sama. Yang ini ramai orang yang tak terfikir, kan tak terfikir. Mungkin persoalkan boleh ke tak boleh. Ini yang you kena tahu eh. Maksud standard. Maksud standard kat sini. Okay, dia dah bantu kita. Dia dah beritahu nama jurnal. Dia dah beritahu scope of jurnal dia dah beritahu ni yang banyak dia set dalam muka surat depan tu ni artikel-artikel yang most view ni artikel-artikel yang most download ni artikel-artikel most citation dia nak suruh apa tu dia suruh kita ikut kalau dia tengok artikel yang you hantar dekat dia ni eh tajuk ni bukan sama ke dengan tajuk yang banyak citation tu ha, soalan dia Eh, budak ni hantar artikel sama dengan top citation. Beza dia kajian yang yang otai tu buat dekat UK. Dia cuma tukar in Malaysia. Tajuk semua sama, cuma tukar in Malaysia. Soalan saya, adakah publisher akan reject? Jawapan dia, publisher akan senyum. Dan saya silap, silap, publisher akan accept and publish. Kenapa? Sebab dia tahu. Ya, yeah, kalau artikel ni kat UK Itu pun top citation. Ni kalau artikel ni terbit ni pun mesti akan dapat banyak citation. Apa maksud dia? Artikel jurnal ni, ni tips yang saya tak tulis dalam ni. Kena take notes. Dia orang suka replikasi. Okay. Dia orang suka jurnal replikasi. Tapi janganlah you hantar, you ambil jurnal yang tempat lain yang you adopt tu kat jurnal A. Lepas tu you submit kat B. Tak betul lah. You boleh adopt kajian lepas. Kajian tu dah buat kat UK. Buat benda yang sama, buat dekat Malaysia. Hantar kat mana? Hantar tempat yang sama. Itu cara dia. Jadi bila Pak Chief Editor tengok, oh ni jurnal kita, hari tu yang otai tu buat kat UK, mamat ni buat kat Malaysia. Eh bagus, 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 bagus. Okay, terima artikel ni, artikel ni memang kalau terbit akan dapat banyak citation. Saya pun nak nak seronok, nanti cerita dengan orang, okay, topik ni semua hantar kat kita orang. Orang kat UK buat kat kita orang, orang buat kat Malaysia buat hantar kat kita orang. Jadi itu yang you kena faham. Ha, jadi jangan kita ni, biasa sifat kita ni, mungkin suka berlari je, lah. Sebab tu kecil-kecil kita main nyorok-nyorok, main aci kejar ha, ke kecil dah dah, dah, dah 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 ditanamkan dengan benda tu jadi bila kita tulis artikel yang sama dengan orang eh kau jangan hantar kat situ kantoi ya kenapa kantoi sah-sah tajuk kau sama dengan nama tu jenis tu hantar jenis A kau janganlah hantar jenis A sah-sah aku jadi chief editor aku kena reject wah kemain lagi aku jadi chief editor kan sebab tak pernah jadi chief editor cakap macam tu kan tapi kalau dia pernah jadi chief editor tak, tak, tak cakap macam tu okey kat dalam dalam kes ni dihantar tempat lain apa kesan dia dia pun oh, cip, orang lain pun tengok artikel. Dia orang buat kerja bukan tak buat kerja. Dia ambil je artikel kita, tahu tak? Apa tugas chief editor? Dapat je artikel kita. Dia ada kerani kat sebelah dia ni. Eh kau tengok sekejap tajuk ni kau Google kejap. Bos, ha, dia panggil bos. Artikel ni, artikel sampoi ni. Dia dekat dekat geng sebelah katalah dia dekat Emerald, dia top ni kat Emerald ni antara artikel yang banyak citation ni. Saya chief editor. Bagus tu kalau hantar tempat kita banyak citation tapi ah ha, dia berkata tapi. Artikel ni dah macam Dah jadi macam Genetik dekat Emerald lah ha, Kata dah saya Taylor kata Sebab artikel sebelum ni orang hantar dekat Emerald Kalau kita tepik pun dah macam Satu artikel ni dekat Emerald Satu artikel dekat Taylor ha, Itu yang kata tak apalah kita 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 reject lah. Tapi kita beritahu lah cakap dia ayat yang belapit sikit cakap kata you boleh hantar kat tempat yang lebih baik yang mana kebanyakan topik ini dihantar dekat publisher lain. Ha, jadi kita bagi hint kat dia kau hantarlah dekat top publisher tu. Ha, saya cakap terus terang, pengalaman saya sendiri. Saya, saya pun buat macam tu 2013, 2014. Nah itulah antara stage-stage yang macam main langgar je kan. Ha, buat tak pernah fikir pun benda-benda ni. Jadi uh, saya hantar tu sebab saya ada kopi. Memang saya kopi sepiji idea tu. Saya semua tukar kajian di Malaysia saja. Ha, jadi saya hantar tempat yang berlainan. Jadi tempat tu kena reject dan akhirnya saya hantar ke tempat sepatutnya dan dapat reject. Dan dapat accepted. Sejak hari tu terus masuk dalam kamus saya. Ah ha, buat tajuk ni senang je. Kau tak payah pening-pening Kau copy je tajuk sedia ada Tukar negara je Itu tips Itu tips saya nak kongsikan lah ha, kan? Bukanlah kena Kena buat macam tu Bulat-bulat Maksudnya Idea tu sama Cuma beza dekat negara je Jadi tajuk tu boleh Ambil Ambil banyak pun tak apa Maksud saya ha, Bukan kata Tapi cakap sengahnya Ramai Banyak Banyak dah saya identify Kalau tengok tajuk saya Macam tajuk saya lah kan saya punya topik, saya punya artikel Kalau you tengok dekat Emerald yang banyak citation tu Tajuk dia Critical Success Factor of Lean Six Sigma Uh, for Malaysia Automotive Industry Tajuk tu semua orang buat Semua orang pakai Semua orang tukar apa tau Tukar je link CCMA tu dengan lain Orang tukar TKM lah Orang tukar link dia Tapi tajuk tu supervisor saya pakai Supervisor pada supervisor saya pakai Saya pakai tajuk tu Student saya sampai sekarang semua pakai Tajuk sama je semua Hantar tempat yang sama Nampak? Kita orang hantar tempat yang sama Tajuk dia tukar je uh, Sebab dalam bidang ilmu kan Ada banyak-banyak bidang kan Tukar kat situ je. Ha, jadi sebenarnya kita boleh hantar di tempat yang sama dengan artikel yang kita refer. Contohlah kalau you memang ambil questionnaire tu. Artikel tu terbit kat A. You pula ambil questionnaire tu, test balik kat Malaysia. Hantar kat jurnal A juga. Ha, okay? Alright, jadi tulislah artikel adalah hampir sama dengan artikel yang sudah ada terbitkan sebelum ni. Dia hantar jurnal yang sama. Bila sebut sama tu memang kalau kitanya artikel mirip dengan jurnal tu, maka hantarlah dekat situ. Itu ha, maksud dia eh. Okey, tajuk yang menepati um, tajuk yang menepati permintaan semasa dan menjadi kata kunci. Dan saya ni sebenarnya bagi banyak option. Bukanlah kata kalau 100 tip ni memang you kena kena ikut 100 tip. Ikut juga. Macam tadi tajuk kita tadi mungkin kita tak sama. Ni idea yang baru. Jadi kita macam mana nak nak pastikan topik yang baru tu boleh diterima oleh publisher Kadang-kadang kita punya ada keyword yang ada perkaitan semasa yang menjadi kata kunci. Kalau you orang, orang kata adakah perkataan COVID-19 tu ada menjadi kata kunci? Bagi saya tidak. Mungkin orang kata, eh Fazli ya betul. Keyword untuk COVID-19 itu pada bulan bila tahu? Bulan Februari, bulan Mac, bulan April dan juga bulan Mei. Keyword sekarang ni, kalau contoh dia perkataan ekonomi lagi tinggi daripada perkataan covid sebab orang nak buat pemulihan ekonomi. Jadi kalau kita tengok covid 19 perkataan covid 19 tu dia tidak ada dalam title, dia tidak ada dalam abstract dan dia tidak ada dalam keywords. Tetapi covid 19 tu ada dalam perbincangan dalam pengenalan, dalam bahagian conclusion, bahagian discussion ada. Tapi perkataan covid 19 tu berada dalam title, abstract dan keyword sangat kecil. Ha, jadi saya tengok bila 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 saya mengeksplor pasal COVID-19 kononnya sebab kan banyak grant pasal COVID-19 dan saya saya dapat conclusion bahawa okey COVID-19 ni satu benda yang macam orang cerita era globalisasi uh, isu pasal big data yang mana perkataan big data tu ada dalam konten pasal globalisasi dalam contents jadi COVID tu ada dalam contents. Dia dia bukan jadikan oh kena ada perkataan COVID dalam tajuk. Kadang, -kadang saya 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 betulkanlah. Ah jadi kalau student saya tak tak perlu tajuk COVID-19 dalam penceritaan tu you, you align kan. jadi bukanlah semua sekarang ni tengah trend pasal COVID-19 semua orang letak tajuk ada perkataan COVID-19 lah. Tak perlu. Jadi contoh je Nak minta research grant Pasal COVID-19 pun Jangan Kena tulis COVID-19 Dalam tajuk Saya tengok Kalau tengok Saya jadi penilai Orang nak mohon grant Pasal grant COVID-19 ni Kalau permohonan tu Ada 50 Hampir 40 tu Yang mohon semua Letak perkataan COVID-19 Pada title Kalau tanya saya Tak semestinya lah Jadi dalam kes tu Orang tengok tajuk Orang tengok objektif Bila tengok ke objektif Orang akan nampak Ni memang COVID-19 lah Kita tengok contoh Pemulihan ekonomi Tak boleh Tak boleh sebut Err uh, Uh, COVID-19 pun dah tahu dah. Kajian semasa, pemulihan ekonomi sekarang memang kena align dengan COVID-19. Ha, jadi automatically benda tu relate. Okay Okey, seterusnya tajuk yang menepati permintaan semasa dan menjadi kata kunci dalam pencarian. Ini ha, ni menjadi tajuk yang kita buat tu orang duk search sekarang ni. Contoh dia kan. Ya, lagi kita akan cover sikit. Kalau ada, tak silap saya ada. Metodologi Contoh je kalau kita tak cover metodologi kan. Biasa peringkat awal untuk awal, -awal cover metodologi apa yang kita nak search. Kalau saya dulu saya tengah flashback 2007 dulu kan saya buat saya buat doktorate saya antara benda yang saya tak faham adalah sampling size. Jadi pun saya pun type lah sebab nak cari bahan dalam English kan. What is sampling size? Ha ataupun how to calculate sampling size. Ah ha, saya buatlah type how to calculate sampling size. Bila saya search tekan enter je dia temukan saya punya artikel Temukan artikel tu maksudnya, uh, Oh, tajuk dia pun simple. Uh, saya suka tajuk macam ni. Kita search how to calculate sampling size. Itulah tajuk artikel dia. How to calculate sampling size. Tanda soal. Uh, smart betul dia buat tajuk. Terus dapat artikel dia. Jadi sebenarnya, publisher duk intai perkataan tu. Uh, diorang memang ada statistik dekat atas meja ni. Ini perkataan-perkataan yang kerap dicari dalam sistem pencarian. Sama juga orang meniaga, siapa buat bisnes dia tahu Siapa yang cover ekonomi dia tahu So dia memang kena tahu keyword-keyword digunakan dalam industri sekali Tapi dua kolom sekarang ni Sekarang ni perkataan yang sedang dicari untuk perniagaan Kata kunci yang sedang disebut dalam social media Ataupun kita kata media lah. Ha, jadi sebab tu kalau orang meniaga sekarang ni bila dia nak promote dia digunakan perkataan-perkataan yang boleh attract orang muda, attract perkataan yang kerap digunakan oleh social media, perkataan yang kerap orang cari. Sebab tu kalau kita tengok kat Malaysia ni kalau marketing dah jadi macam dah jadi hipster dah. Sebab kenapa? Memang perkataan hipster tu memang digunakan dalam pencarian, dalam sistem pencarian. Nak tak nak kita kena tukar. Kalau tak tukar jadilah macam Nokia. Lah. Eh, Nokia dia tak berubah, dia tak nak berubah daripada trend. Jadi apa yang berlaku ah tengok sampai sekarang dia cuba nak dia nak cuba buat. Kita tahu produk Nokia bagus. Dia bagus tapi dia, dia gagal menarik kembali kepercayaan kepada customer. Dia tak akan dapat dah. Sangat susah yang tu. Eh, okey. Alright. Jadi kata kunci dalam pencarian sangat penting eh. Jadi jadi fikir-fikirlah. Okey. Tajuk kita ni agak-agak kalau orang cari tak dekat dekat Google contohlah. Bro, orang tak cari bro. Perkataan kita ni rare sangat ni. Tukarlah perkataan rare ni, ha, jadi itu itu benda yang kita kena ambil action Itu maksud saya lah ha, Okay, uh, abstract, kita dah pergi pada abstract Sila copy, paste, replace, saya panggil dia CPR dah ha, So CPR maksud copy, paste, replace Kenapa nak pening-pening, kita dah tahu jenama ni kita nak hantar Copy, paste, abstract dia tu, copy, paste, abstract tu ha, Kebetulan pula artikel dia lebih kurang macam artikel kita Copy, paste, abstract tu, lepas tu kita ubahlah konteks kita itu je buat abstract Mana pernah Saya sendiri buat abstract Benda susah-susah Saya abstract buat last sekali Dan saya tak pernah ada abstract ha, Kalau saya buat abstract tu pun Macam tak finalize Macam tu macam tu je lah. Macam tu je Jadi tak Bukan finalize Dan finalize abstract saya bila dah siap Jadi bila Bila saya Saya nak buat abstract Langkah pertama saya buat Saya pergi dekat journal tu Saya, saya scroll down lah Cari isu-isu yang terbaru 2021 Mana yang macam Kena sikit dengan bidang saya Saya ambil je abstract tu Saya tukar Itu namanya Standard kalau kita tak tengok abstrak dia, main buat je. Bila sampai je manuskrip artikel kita sampai kat chief editor, chief editor tengok dulu yang pertama. Tu yang muka surat depan tu lah. Tajuk abstrak keywords. Terus so, tengok dia geram. Apa benda abstrak tak ikut format ni? Dia bukan sediakan dia dalam auto guideline dia tak sedia format abstrak. Dia tak cakap pun abstrak kena sama macam dia. Ha, contoh paling mudah abstrak artikel ni macam tesis. Siapa yang buat PhD dia tahu. So dia kena dapat kelulusan PhD ke atau master by research Dia kena dapat kelulusan senat abstract Abstract ni kena dapat kelulusan senat Jadi kan kalau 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 ke tempat saya ni Kalau siapa buat pengenalan kantor ya So dia tak boleh Abstract tak boleh mulakan pengenalan Dia terus dengan objektif Objektif kajian ini Ataupun the purpose of study Dia kena start Siapa yang start je pengenalan ha, Terus salah abstract tu patah balik kat faguti buat lagi ha, tunggulah dua bulan dua bulan lagi nak meeting meeting senat ha, kena betulkan balik abstract salah lagi ha, tunggu lagi dua bulan untuk next meeting senat ha, jadi sebab tu abstract orang buat thesis ni betul-betul orang takut jadi apa orang buat cuba tanya kita yang buat thesis buat abstract macam mana bukan kita copy senior kita punya ke ha, kalau macam kat faguti saya dekat universiti saya dah senang buat format dah Uh, dekat universiti tu dah sedia dah contoh abstract jadi kita pun ikutlah contoh abstract tu. Kalau tak ikut, you lawan. Hmm, apa jadi? Dalam artikel, kalau dia dah ada standard abstract dia, ikutlah. Janganlah kita nak lawan benda tu. Kenapa? Sebab benda ni memang tututan. Abstract ni standard. Bukan nak kata, oh abstract dia dahsyat lah. Abstract dia bagus. Tak. Orang nak bincang, jurnal ni kalau abstract dia standard je. Ha, jadi kita kena fulfill. Cara yang elok, CPR. And copy, paste, replace. Cara yang paling senang terima. Uh, nama je CPR. Kalau chapter turning in, pun tak kena sangat. Kita CPR anak pinjam rangka je. Oh dia start dengan the purpose, kita pun start dengan the purpose. Lepas titik dia sambung apa? Oh dia terus cerita metodologi, kita pun cerita metodologi. Eh, kemudian terus cerita analisis, oh kita analisis. Oh dia cerita perbincangan, kita pun buat perbincangan. Oh, last sekali buat conclusion dan cadangan dia buat cadangan. Eh, pendek je. Memang betul pun yang terbaik kat situ semua pendek-pendek je -pendek abstract dia. Macam tu cara dia. Tapi kalau kata you memang tak tahulah suka jalan longkart. Ha, buatlah cara lain. Ha, kalau saya, saya memang recommend. Nama pun tips kan. Ha, tips saya buat CPR. Okay, rujuk dan ikut outline format abstract yang telah ditetapkan. Contoh ada beberapa publisher. Contoh paling mudah Emerald. Emerald ni memang dia abstract dia lain sikit. Orang lain satu perenggan je. Ha, dia pecah by section. Ha, kena ada originality. Ha, apa you punya objective. Apa you punya teori. Apa you punya method. Ada analisis, Ada perbincangan. Lepas tu contribution pula pecah ada theoretical contribution, ada industry contribution, ada society contribution. Ha, jadi bila orang tengok abstract Emerald, orang kata susah lah nak hantar ke Emerald ni. Sebab kita tengok abstract dia pun kita dah seram. Ha, eh? Jadi bukan susah mana pun abstract dia. Kita je tengok bila format macam tu kita rasa susah. Sebab kita dah biasa buat abstract ni satu peringan pendek. Ha, jadi tak susah mana pun. Ha, disebabkan ramai orang kata susah tu lah menguntungkan kami-kami ni lah. So ialah ramai orang tak hantar ke Emerald Kami yang hantar Emerald Biasa Artikel kita orang biasa-biasa You all punya tu lagi hebat Tapi yang you hebat tu you takut Kita orang yang tak hebat ni Hantar dekat Emerald Kita orang dapat terbit ha, kan? Okay ni contoh abstract uh, Dekat uh, Emerald So dia ada uh, Dia menggunakan structure abstract Tidak melebihi 250 patah perkataan Dan juga tidak melebihi Uh, 100 perkataan section. Sebab dia ada section tau Maksudnya purpose ni Tak boleh lebih 100 perkataan Tapi secara total Dalam 250 perkataan Tak boleh lebih So dah ada purpose Jadi kena tulislah Apa originality Atau value uh, Design Finding Research limitation Atau implication Practical and implication Social implication uh, Jadi Kena-kena kat sini lah Sorry ada typo ni uh, Jadi Kena Kena make sure uh, uh, Apa ni Uh, kena, kena fulfill lah Maksudnya setiap section ni Tak boleh lebih 100 perkataan You kena faham lah Ini namanya format Format abstract Kalau emerald dia lebih kurang Macam ni lah eh? Okay Persembahan Presentation Persembahan dan elemen tambahan Kelebihan dalam abstract Jadi sekarang ni abstract Ada dua perkara baru uh, Biasanya Dalam abstract Dia bukan satu perenggan saja Ataupun macam emerald tadi uh, Dia pernah tengah tak Graphical abstract Uh, maksudnya abstract bergambar kalau orang medik tu adalah gambar-gambar yang dia snapshot gambar apa gambar pembedahan ke kalau gambar apa kalau bidang engineering uh, kalau mechanical so ada gambar-gambar gambar-gambar apa gambar teknikal lah gambar tengah uh, welding ke gambar tengah tengah memotong ke ada gambar diagram ke gambar so kalau orang social science gambar flowchart gambar diagram gambar-gambar macam itulah uh, Okay. jadi graphical abstract pun satu benda yang menarik. Jadi sekarang ni kadang-kadang orang cari gambar macam saya, saya nak cari gambar. Bila saya cari gambar, saya type lah kat Google Image. Ternyata bila saya gunakan keyword graphical tu cari image, menemukan artikel tu. Sekarang ni orang cari artikel bukan berdasarkan teks je. Orang nak cari gambar apa boleh jumpa artikel. Ha, tu, sebab tu kita dah ada graphical abstract. Kemudian dia ada highlight. Satu highlight ni dia sama macam abstract tapi dia pedik je kecil kat sebelah tu. Dia point-point je. -point okay. Dalam research ni ada apa kelebihan. So dia buat highlight. New questionnaire. Titik. Lepas tu dia kata new research design. Titik. ah, ha, dia macam tu lah. Maksudnya dia macam dia dalam dalam muka surat depan tu ada nama kita. Kemudian ada affiliation kita nulis di mana. Kemudian kita ada abstract. So abstract ada tiga jenis. Abstract wajib yang satu perenggan tu lah. Okay. Kemudian dia ada graphical abstract option. Dan dia ada option lagi buat highlight. Jadi kalau tanya saya, untuk untuk menarikkan potensi atau kelebihan supaya artikel kita boleh depit pertimbangkanlah untuk kita juga akan buat graphical abstract ataupun highlight abstract tu ha kan alright jadi uh, jadi tiada tiada pengenalan umum dan tiada citation dekat abstract tu penting juga janganlah orang buat citation dekat abstract ha, uh, jadi dekat abstract tak ada citation dan tiada pengenalan umum biasanya abstract terus pergi pada purpose ataupun objective Okay, abstract perlu hantar disemak oleh pengisian bahasa. Okay, ini banyak kali saya dapat uh, saranan dari awal-awal dulu. Di, di hujung-hujung, uh, orang kata 2009, 2008, masa saya buat lah. Saya buat awal lah, 2008. Bila saya buat assignment ni, eh, kita orang buat assignment. Kalau saya belajar, walaupun belajar dekat Malaysia, eh, kerjasama dengan Warwick University. Saya belajar dekat UTM, kerjasama dengan Warwick. Jadi, yang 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 mengajar saya, sebab saya doctorate yang mengajar ni lecturer dari sana. Lecturer dekat UK sana. Jadi uh, dia orang dah buat satu sistem assignment kena hantar dekat sistem dan sistem tu akan baca turn in. Jadi kalau saya dapat bawah, ya sorry, dapat tinggi di 15%, tak sah assignment saya. Assignment saya kena dapat bawah 15%. Jadi sebab tu turn in ni saya dah kenal tahun 2008 lagi. Sebab kita orang kena buat assignment, kena hantar, uh, kena hantar lalu sistem tu, ada ya, sistem tu automatically dia akan calculate turn in. Tapi okeylah bila turn in kita tinggi, kita redraw lah, kita kena hantar tiket, kena hantar assignment lain. Itu mengajarkan saya bahawa hantar sepanjang saya belajar tu hantar assignment tak boleh last minute. Kalau hantar last minute, saya tak sempat nak ubah. Ha, kan atas hantar 11.59. Dia orang betul-betul particular kan. Kalau pukul, lebih daripada pukul 12 tu, kena potong markah lah. Tak best lah kena potong markah. Jadi, kalau tanya saya, saya selalu ambil deadline dua hari sebelum. Ha, dua hari sebelum tu saya kena submit. Kalau ada apa-apa turn in tinggi, saya saya kena ubah. Ha, jadi, sebejak pada itu, saya dah mula fikir bahawa Itu di bukan kemampuan saya Jadi ada setengah-setengah apa-apa perkara pun Kadang-kadang saya kena hantar dekat sahabat saya Yang untuk buat apa translation Ataupun nak buat proofread ni Kadang-kadang saya tulis dalam bahasa Melayu Tapi kadang, -kadang saya nak olah dalam bahasa Inggeris tu Kan saya cakap tadi Ayat orang pasif Memusing-musing Jadi saya hantar kepada yang pakar Untuk saya semak Jadi saya minta semualah Kalau kita ada budget constraint Maksudnya kita tak ada budget yang besar Paling tidak abstract korang tu antarlah proofread. untuk orang semak dekat abstract. Saya pernah melawak dengan sahabat saya ni. Dia kata, bro aku ni aku ni boleh tau untuk untuk proofread. Aku qualify. Dia kata, eh, buatlah uh, buat side income. Saya kata, buat side income. Kan kau orang ada kopi buatlah side income. Tapi tak payah buat susah-susah. Buat kau buat abstract je. Kau buat nama company kau pun abstract je. Kau buat proofread dengan translation untuk abstract saja. Dan satu Malaysia akan kenal dengan kau bila nak buat abstract atau nak apa-apa akan cari kau sebab kau expert, abstract. Cukup. Oh, menarik menariklah idea kau. Tak payah susah-susah kau nak translate ke proofread the whole thesis. Tak payah. Kau main abstract je. Jadi orang kenal satu Malaysia kau ni, ni kalau main abstract serah kat mamat ni. Mamat ni dah tapau semua abstract. Bagus sebab dia expertise. Sebab dia, dia kaji lah semua. Yang dia tetap malam sebelum tidur dia baca oh ni abstract dekat sini. Ni. Dia kena study lah sebab because of you kena provide good service kan. Tapi kita bila nak buat abstract je, ish, betul ke abstract ni? English kita okey ke tak ni? Ha, hantarlah kat dia. Ha, dah. Dan abstract sekejap lah, tak payah lah lama. Oh, takkan orang hantar abstract ambil seminggu kot. Hantar abstract dua hari settle lah. Ataupun sehari settle lah. Kan? Hantar, hantar, hantar pagi dalam 24 jam, you akan dapat balik you punya abstract yang telah disemak oleh oleh pakar. Ha, contohnya. Cukup lah pada, kalau pada kalau tanya saya, itu pun penting. Ha, at least itulah. Bagi saya abstract penting. Sebab kalau you buat main-main dekat abstract, kena reject lah. Ha? Sebab stage pertama lagi. Dapat je kat chief editor, chief editor akan buat keputusan. Keputusan ni simple. Dalam flowchart, artikel sampai dekat chief editor. Chief editor membuat keputusan sama ada untuk teruskan atau tidak. Terus maksudnya hantar dekat reviewer. Tidak teruskan, reject. Artikel kita, saya yakin, saya salah seorang yang banyak dapat reject dekat bahagian pertama. Iaitu chief editor. Tak sampai ada review lagi pun. Chief editor dah reject. Ha, kat situ lah saya banyak belajar. Saya kata kenapa kena reject? Okey, baru saya faham proses bila saya jadi editor bot, baru saya faham proses tu memang chief editor boleh reject. Jadi sebab tu keputusan 3 bulan, 4 bulan pertama tu, chief editor tengah queue. Artikel kita banyak. Dia tak kerja macam orang Malaysia tak. Okey, oh, tu pulun satu malam. Tak. Dia orang betul-betul disiplin je. Okey, saya ni hari ni kerja, saya nak ambil 5 artikel je. 5 artikel je dia tak ambil kurang, tak ambil lebih. Dia ambil 5 artikel dia, Okey, hari ni kita decide Uh, terus yang ni kita reject okey ya, dah tu je padahal hari ni pukul 10 pagi ah ya, cukup lah saya nak balik rumah lah. dah kerja saya dah siap dah dia ya, baliklah rumah ah uh, kita oi awal lagi ni nak tunggu sebelum pukul 5 kita pulun ah uh, jadi cara kerja kita dengan orang barat mungkin berbeza ah uh, kan Okay, abstract perlu ada dua versi ha, uh, Jika ditulis dalam bahasa selain daripada English Contoh orang Malaysia contoh dekat UKM. Saya ambil contoh UKM sebab UKM banyak tulis dalam bahasa Melayu. Okay. Jadi ada jurnal yang memang tulis dalam bahasa Melayu. Jangan lupa kena buat abstract dalam English juga. Wajib. Eh, jadi mana mana artikel dalam bahasa Melayu pun you kena prepare lah. Kena buat abstract dalam English. Itu memang dah memang kena ada. Walaupun keseluruhan memang bahasa Melayu tetapi you kena kan abstract dua version. English ada, bahasa Melayu pun kena kena ada. Okey, kita pergi pada kata kunci, kita dah pergi pada title, kita dah pergi pada abstract, kita pergi kata kunci. Okey, yang pertama memaksimumkan kata kunci, eh, perlu menggunakan kelebihan keywords, memaksimumkan jumlah kata kunci. Kalau dia kata boleh pakai 12, gunalah 12. Pastikan ah ni yang yang saya ulang balik. Kata kunci kita ni pun alah-alah nak tulis kata kunci ni ada banyak kosong lagi. Berdasarkan tajuk kita kita letak dah tiga keywords. Nombor 4 tak tahu nak letak apa dah kan. Letak je keyword nama jurnal, habis cerita. Ha, letak kat situ sebab kalau you tak letak keyword nama jurnal, sah-sahlah you tak sesuai jurnal ni. Ha, kalau publisher, actually chief editor tengok macam ni dia. Dekat keyword kau pun tak letak kita punya nama jurnal ataupun scope of jurnal. Macam mana kau kata artikel ni sesuai dengan jurnal ni? Kita pun tak boleh nak jawab dah kalau kena komen macam tu kan. Jadi just true tu penting keyword kita biar match satu keyword kita at least sama dengan nama jurnal ataupun scope of jurnal. Yang kedua bidang, ini sekadar nak selit-selit lah. Kenapa yang last tu kata boleh selit satu kata kunci merujuk bidang. Sahabat-sahabat saya yang di universiti pesyarah. Okay, contoh eh, bukan saya kata percara ni, nak jadikan contoh satu contoh ni. Dia orang ni memohon untuk kenaikan pangkat untuk jadi profesor. Okay, contohnya. Jadi profesor ni kena ada 20 artikel yang dia terbit. 20 artikel yang dia terbit. Jadi ada satu atau dua artikel, saya lupa cerita penuh dia. Satu dua artikel tu tak dapat fulfill kerana dia kata ini bukan bidang dia. Kenapa dia kata bukan bidang dia? Sebab dia tak nampak dekat nama jurnal. So dia tak nampak dekat dia punya judul artikel. Uh, dia tak nampak dekat cover dia kamu gusrat tu tak nampak muka serat gusrat dia tak menampakkan bidang dia okey satu tempat untuk selamatkan dia kalau hari tu kalau keyword dia ada sebut perkataan dalam bidang dia selamat dia ah uh, selamat dia iaitu merupakan dia boleh kata okey minta maaf mungkin kat sini tak jelas bila tengok artikel ni tak jelas tapi cuba you tengok keyword tu salah satu keyword tu mencerminkan bidang saya ini membuktikan bahawa artikel ni adalah bidang saya. Ha, jadi fikir-fikirkanlah ha, kalau kata macam ha, biar tiga tak. Ada kelebihan keywords ni. Tu dari sudut orang nak mohon kenaikan pangkat. Okay. Dari segi orang temukan artikel Kita ni nak bagi orang dapat artikel kita ni Orang search dapat Search dapat artikel kita ni kan Jadi carilah keyword apa-apa yang dapat attract Dari segi tersiratnya ha, Dari segi tersiratnya artikel ni juga penting dalam konteks apa? Kalau orang cari benda ni, rasanya artikel ni boleh membantu. Ha, jadi apa keyword yang boleh letak? Jadi gunakanlah keyword tu sebaik mungkin boleh menemukan dengan artikel kita supaya kita bila orang temu artikel kita, dia dapat view. Ha, pertama dia dapat view lah artikel kita. Kemudian kalau dia suka, dia akan dapat download. Bila dapat download, dia akan dapat citation. Bila dapat citation, ha, dapat dan tingkatkan S-Index. Ha, orang dah tanya dah sekarang ni, ha, student PhD ada S-Index tak? Dia tanya H-Index. eh. Sekarang ni nak mohon jadi lecturer pun orang tanya H-Index. Tapi bukan nak banyak. Nak kata ada ke? Ada satu. Cukup jadi, jadilah. H-Index ada satu. Ha, jadi kalau untuk orang tak kenaikan pangkat, tak selap saya lah kalau dekat universiti, saya tak saya tak boleh pukul rata lah. Mostly sekarang nak tunjukkan sebagai ilmu lah kita hari ni supaya nak faham. Kalau jadi profesor media kena ada 5 h index, kalau profesor kena 10 h index. Tapi ini adalah atas pudi bicara dan juga pertimbangan dan amalan dekat universiti. Tapi untuk kita mudah faham, oh jadi bila kita tulis artikel ni ada kaitan dengan citation dengan H index. Jadi ya betul lah. Jadi H index tu satu benda yang boleh diukur dalam dalam statistik kan. jadi kalau kita pun tulis artikel, jadi tip saya nak bagi tu adalah collaboration. So kalau you nak collaborate dengan local especially international, so collaborate lah dengan orang international yang ada H index yang tinggi. tapi bila orang sebut dalam bahasa pasal, kita collaborate dengan expert luar negara. Automatically bila expert confirm lah action debt dia tinggi ha, Jadi tanpa menyebut action debt pun kita kata Kita collaborate dengan orang pakar bidang Bila pakar bidang tu automatically memang action debt dia tinggi Takkan orang bila sebut pakar bidang tak ada action debt kot Okay merisik chief editor So ni part of merisik Okay merisik ni bukan apa tau uh, Ni tadi semua tips Ni semua tips yang you kena consider Okay yang you boleh terap Yang you boleh buat Mungkin you boleh diversify Mungkin Okay untuk artikel ni Ambil konteks macam ni Artikel kedua Ambil konsep merisik Merisik chief editor ni Maksudnya uh, Kita chill dulu uh, Kita komunikasi Communicate dengan direct chief editor Maksudnya Kita nak tanya dengan chief editor Kalau tajuk macam ni Macam you all Selalu whatsapp saya tu Okay kalau tajuk macam ni okey, Tajuk macam ni nak hantar jurnal kat mana uh, Contohnya orang whatsapp saya Macam tu kan Tapi To be professional You kena email Dengan chief editor direct Kita dah tahu dah Jurnal mana kita nak hantar Kita email dengan chief editor Tapi nak chief editor Takkan kita nak email Benda santai Kita kena beritahu Kata uh, Tanya kabar dia Kemudian you berhajat Untuk hantar artikel Dekat jurnal dia Yang dia jadi chief editor So you kena attach Attach satu muka surat Dalam satu muka surat tu Ada tajuk Ada abstract Ada keyword Ada awalan ringkas Untuk dapatkan initial respond sesuai tak kalau tengok tajuk abstract ni sesuai tak hantar dekat jurnal dia dan kita request satu benda minta jasa baik untuk komen apa yang perlu saya buat untuk meningkatkan chances saya dapat artikel kat situ itu maksudnya komunikasi dululah sebelum nak hantar beremail-email dengan chief editor tapi bila kata beremail tu janganlah jadi macam orang macam sembang mak dengan ayah ha kan sembang maksudnya kat sini dalam konteks dia kita macam bekerja email dengan orang kita bekerja secara humble, secara formal sedikit. Janganlah tulis kat email kalau boleh attach. Uh, ha, kalau nampak lagi profesional buat cover letter. Ha, cover letter bukan nak berjela-jela, cover letter satu perenggan je. Ha, buat satu cover letter tu nak beritahu tujuan dia untuk semakan kesesuaian dan nampakkan penambahbaikan apa yang diperlukan untuk meningkatkan chances artikel tu boleh terbit. Hantar dengan chief editor untuk dapatkan respon dia. Ha, ini cara yang baik. Orang cara orang bekerja macam ni. Ha, nah, macam kita kena buat apa kita hello dulu kita call dulu bro. Sebelum kita buat kita jumpa dulu kita meet sekejap nak nak santai-santai kita pergi kita kopi dulu. Ha, jadi ni proses yang common kita buat dalam kehidupan. Jadi sebelum kita nak hantar kat jurnal tu dan terus hantar kat sistem komunikasilah dengan chief editor. Ha, jadi komunikasi juga dalam kes tip 20, 20 26 ni. Okey. Sorry. Okay, tip seterusnya gaya kualiti persembahan penulisan artikel okey okey buku penulisan ah, ni ni cerita lain ah ni sedikit saya nak nak nak, nak kongsikan kadang-kadang bila baca artikel ni ah, minta maaf, katakan saya lah. Saya tahun 2008 dulu tu, bila menulis artikel tu, according to, according to. Patut ah, lepas tu tulis sebetul perenggan tu, based on their previous study. Kan bawah kan, based on previous study. Lepas tu kan, others articles, others, uh, others issues main others pula, ada main according. Main pula ayat based on the previous study. Other study. Ha, lepas tu kan, in addition, furthermore. Lepas tu dah hilang, dah hilang idea, nak tulis apa lagi kan. Ha, jadi, refer lah. Kita ni kadang ada fakta. Tapi tak tahu cara nak penulis huraian. Huraian tu boleh meningkatkan jenis. Cara penulisan kita by sentence kita sama ada kritik, synthesize, kita nak highlight, kita nak conclude. Jadi kena dapatkan buku yang baik. So saya cadangkan refer buku Academic Fresh Bank. Saya rasa mostly lah. Saya yakin kat sini almost 70% kenal buku ni. Buku ni dikeluarkan oleh satu authors ni daripada University Manchester. So kalau saya pun ada versi tahun 2017. Kalau you nak nanti saya share dekat WhatsApp. Okay, versi yang 2017. Tu so, kat sini memang cara nak tulis problem statement macam mana ada ayat-ayat dia. Dia banyak lah. Bukan satu ayat dia banyak bagi option. Nak buat highlight. Macam mana nak buat synthesis macam mana nak buat satu perenggan yang baik dia bukan satu perenggan lah, dia buat sentence yang baik so kita boleh refer buku Academic Press Bank atau mana-mana buku Academic Writing tapi kena check buku Academic Writing kadang-kadang buku Academic Writing ni kadang-kadang dia bukan purpose untuk researcher Academic Writing ni macam general ha, jadi kalau you kena cari buku Academic Writing purpose untuk research atau publication ha, dalam kes ni salah satunya buku Academic Press Bank lah Okey. Boleh rujuk lagi buku-buku academic writing lain ataupun buku conjunction eh, dan ada wacana ni. Kadang-kadang kita kena tahu bila nak gunakan however. Kalau tanya saya, saya memang ada satu slide yang yang bagaimana kita nak menulis dengan menggunakan perkataan however. However antara perkataan yang mahal dalam penulisan kita. Kalau dalam penulisan artikel, kita tak ada however, is something lah kalau macam dalam bidang saya lah. Minta maaf kalau mungkin bidang lain tak ada. Kalau dalam bidang saya, kalau macam agak missing lah. Eh, tak ada however dalam you punya artikel ni. Oh, tak ada. Uish, macam missing lah. Ha, jadi, Benda yang kalau saya jadi penilai pun antara perkataan yang saya suka. Bila baca Bori sampai however, mata cerah. Ha, however, ha, jadi kita macam terus alert. Automatically, bila jumpa je however, kita terus jadi macam alert kan. Okay, kemudian boleh juga rujuk sahabat-sahabat kita and team member kita otos bersama kan. So mungkin di rakan-rakan kita lima penulis tu okay, Salah seorang kita dia biasa jadi reviewer ataupun editor Minta dia komen artikel tu Walaupun artikel tu dia sendiri, dia sendiri tapi kita minta dia komen lah Ataupun dia tak ada dalam tu tapi kita kenal sahabat kita biasa jadi reviewer Minta dia semak lah untuk bagi cadangan pendapat -baikan. Sebab kalau orang jadi reviewer dia mungkin Dia akan sama pendapat sama macam saya sekarang ni Ha, jadi jadi reviewer ni Bukan sahaja dia tengok Pasal quality tu Tapi dia pun ada guideline dia Okay nak jadi reviewer itu Mungkin dia bagi nota dan sebagainya Macam mana nak jadi good reviewer So jadi reviewer kat publisher ni Apa yang you patut buat Apa yang you kena check Dia pun ada senarai semak Dia ada guideline dia Jadi yang tu kita tak tahu Apa guideline dia Apa senarai semak dia Kita tak tahu Tapi ada sedikit sebanyak Dalam guideline tu Lebih kepada kebolepasaran artikel ni ha, Kekuatan artikel ni ha, Jadi benda tu yang kadang-kadang bila dia ada pengalaman jadi reviewer mungkin dia boleh bantu semak kita punya artikel okey meneliti gaya penulisan dan penceritaan sebuah artikel dalam jurnal tersebut ha ni ni ambil konteksah saya saya sangat serius bagi ni uh, kalau saya tengok artikel tu berbaur kualitatif tahu ni baca artikel ni aku rasa naratif dia sangat bagus naratif tu penceritaan eh penceritaan ni sangat baguslah artikel ni daripada tajuk dia main tanda soal dengan cara penulisan ni kualitatif ni Tengok artikel pun kebanyakan kualitatif Kita pun google chief editor dia Oh chief editor dia tengok background dia orang kualitatif Alright Saya ambil keputusan dan saya punya artikel agak agak strong dekat kuantitatif Dan saya tak akan hantar jurnal tu Dan saya tahu jurnal ni berat dalam bidang kualitatif Dan saya tak boleh hantar Dan kita bidang kualitatif kan Tengok jurnal ni simplify tau Tak banyak lima muka surat, enam muka surat je. Dan you tengok memang ush, bermain dengan perkataan signifikan Dengan perkataan statistik Uh, jadi kita tengok kalau dalam 12 artikel tu cuma ada satu je artikel kualitatif. Saya rasa saya tak hantar kot kat jurnal ni. Sebab saya ambil keputusan because of writing style. Okay. Okay kemudian atau ada beradik lah. Bila sebut kuantitatif dia mesti scientific and simplify lah. So kalau kualitatif dia humanistic and flexible. Tu sebenarnya nak tunjukkan bahasa-bahasa lain lah. So kena tengok sebenarnya penulisan tu untuk purpose uh, metodologi ataupun gaya penyelidikan apa uh, Jadi takut dia tersalah masuk Bukan salah chances untuk terbit tu rendah. Ha, kan? Peluang untuk terbit tu rendah. Okay, 29. Persembahan artikel yang berjaya memikat pandangan pertama. Ha, ni saya sebutkan tadi. Cuma ayat, -ayat ni first ha, first impression lah. Ha, tanggapan pertama. Bila kita tengok dekat muka surat depan tu. Citation 2021. Ni saya cerita lah. Citation 2021. Kalau orang buat citation tu. Authors yang dikenali ramai. Ha, bila sebut je bidang ni uh, ha, Kalau contohlah bila sebut Multiple intelligent. tengok you dah cite Gartner. Muka serat pertama pergi Gartner. Tengok juga Gartner apa. Oh, artikel tahun 2021. Cantik lah. Artikel 2021 oleh Gartner. Gartner tu sendiri otai dalam multiple intelligent. 2021 tahun terkini. Kemudian you bincang secara worldwide. Ha, contohlah mengaitkan UNESCO, WHO, OIC, World Bank pula. Bukan World Bank, World Bank kan. World Bank, okay. Apa-apa yang -apa yang menampakkan bahawa yang ini adalah Uh, secara worldwide supaya kita tahu muka surat pertama ni orang duduk kat mana-mana pun boleh baca. Uh, duduk apa ni yang baca ni origin dia duduk mana-mana country pun dia boleh dia boleh faham dalam konteks ni. Uh, kalau tanya saya first impression atau persembahan pertama tu sangat penting. Kemudian dari segi lain-lain orang akan selak kan namanya selak lah orang kalau online pun dia akan scroll ke down ke bawah kan. So orang akan tengok visual tu figure dan juga table. Ingat, figure dengan table benda yang sangat penting dalam konteks persembahan dalam sebuah artikel. Okey, jadual dan rajah harus mengikut format. Ha, ini kena ingatlah, bila rajah dengan format kena tahu kedudukan dia duduk center ke, duduk belah kiri ke, nak label ke, label dia dekat atas ke, atas table ke, atau label bawah table, font size kena kena italik ke, ha, Itu tu kena ikut format jadual dan rajah. Format sangat penting, label kena label, kena buat legend, kena sebagainya. Dan you kena tengok in term of color, so dia ada main color atau tidak. Kena ingat eh, eh kenapa dia orang tak main color? Ada orang main color. Ha, you pun dalam buku ayat. Benda boleh color, kenapa nak main hitam putih? Ha, kan? You pun buat color. You tak baca guideline. Siapa yang masuk gambar rajah ada color, dia ada special tambahan. Jurnal free. Dengan masuk gambar rajah berkala, you kena bayar 500 USD. Tak pasal-pasal kena bayar. Ha, lepas tu kena baca guideline Masukkan gambar rajah ni, ada color kena-kena cas. Ha, Kadang-kadang okay. you tengok artikel tu, eh, menarik lah dia ada color. Sebenarnya kita hantar artikel tak ada color tau. Editor jurnal tu sendiri yang mencantikkan. Macam saya lah, saya hantar Emerald. Emerald kan corporate color di hijau. Jadi hantar artikel macam biasa. Table macam biasa, tak ada color apa-apa pun. Tapi bila artikel tu publish, table tu telah di dengan warna hijau. jadi itu tugas editor. Dia berhak untuk. Sebab tu dalam copyright, dia dah nyatakan dalam tu, editor boleh mengubah dari segi presentation. Tapi dia tak mengganggu konten pun. Dia. Macam color lah. Color tu dia hak dia untuk dia nak main color-color tu. And... Jadi make sure betul lah. Ni ada isu juga. Label salah. Tak label. Satu lagi arahan lah. Orang Malaysia tak ada arahan. Gambar rajah ada. Label ada. Rajah ada tapi tak ada arahan. Sila rujuk jadual 1.2. Itu ha, tak ada. Tak tahu ada rajah. Kita buat eh rajah ni pasal apa kita baca kat atas. Eh tak jumpa pula. Kita tertinggal. Sila rujuk 1.2. Itu ha, yang arahan tu kita tak letak. Make sure arahan tu kena ada lah. Kadang-kadang kita selalu missing yang tu. Ha, jadual ada, rajah ada tapi tak ada. Satu lagi kesalahan kita orang Malaysia ni kata orang Malaysia je lah kan kita, kita nak improve ha, jangan kata Malaysia lemah kita nak improve jadi kita letak jadual tapi tak explain Okay Berdasarkan perkara ni dirumuskan seperti rajah di bawah pop masuk topik baru lah tak explain interpret lah sikit kita jangan menganggap bahawa semua orang akan faham kat jadual tu mungkin jadual derajah tu yang baca ni student SPM ha, jangan lupa mini tesis student SPM dah buat dah Uh, STPM dah sudah. Saya takut nanti anak saya nanti nak masuk tekatan satu atau enam. Kalau siapa tak ada mini tesis, tak boleh masuk tekatan satu. Uh, mana tahu in future 20 tahun akan datang jadi macam tu. Uh, jadi dalam kata lain, artikel jurnal tu dah baca dah dekat sekolah. Sekolah menengah dah start baca dah artikel jurnal. Jadi make sure lah apa saja yang kita tulis tu kena diinterpretasi. Mungkin level pelajar sekolah menengah, mungkin dia nak faham tu lambat sikit. Bukan dia tak tahu. Eh, uh, sorry, bukan dia tak pandai tapi dia baru bagi dia. Ha, jadi dia orang ni kalau budak dak muda ni cepat faham tapi lah mula-mula dia susah nak faham juga. Jadi kat situ dia rasa susah kalau kita tak interpret, kan? Eh? Okey. Okey, pastikan jadual dan raja adalah tidak kompleks melainkan kita dapat jelaskan dengan baik. Inilah satu dah lah tak jelaskan kompleks lah tu. Kita menung jelah. Cantik kalau warna-warni tapi tak faham lah. Jadi jadual yang baik adalah jadual yang jelas. Ha kalau nak tahu, jadual yang baik adalah jadual yang boleh difahami. Ha, tapi artikel ni pula walaupun dia suka jadual yang jelas dia suka you perasan tak you biasa tak tengok artikel kadang-kadang gambar rajah dia melingkar-lingkar kan eh? ke, ke atas ke bawah pening jugaklah nak fahamkan jadual tu jadi artikel jurnal pun terkenal dengan bila kita tengok jadual dengan rajah tu jadi macam oh padatnya saratnya dekat jadual tu tapi dia benarkan. Ha, dalam artikel dia benarkan syarat tu. Tapi you kena explain. Ha, jangan sampai tak ada explanation. Jadi itu juga komen saya. Saya selalu puji lah. Kalau orang buat, biasa saya puji. Okay, jadual ni adalah menarik dan baik. Namun, uh, okay, uh, authors tidak menjelaskan uh, komponen atau elemen yang ada dalam rajah. Mohon untuk jelaskan dalam bahasa yang mudah dan ringkas. Ha, itu kalau komen saya ha, lah. jadi benda-benda tu tertinggal lah. tak label letak jadual yang kompleks tapi tak explain ha, jadual simple pun kena kena explain lah. jadual dan rajah yang simple pun kena explain Okay, memantapkan kualiti penulisan English Ini ha, ni memang kita kena buat lah kena mantap kalau penulisan English lagi-lagi kalau tu tulis dalam English sama juga kalau tanya saya lah kan saya menulis English tak sebagus tulis bahasa Melayu ha, bagus saya, saya, saya cakap penulisan bahasa Melayu saya lagi, lagi lagi cantik melontarkan idea daripada saya tuliskan English dalam melontarkan idea tapi saya bagus tulis English dalam segi grammar. Saya bagus kat situ. Walaupun saya slow tulis dalam English tapi saya sangat bagus kat grammar. Bahasa Melayu, walaupun saya bagus dalam lontar idea, sampai sekarang saya tak kadang saya kadang-kadang sekat tu D tu dekat ke jauh menggunakan G1 ke G2. Kantoi lagi saya sampai sekarang. Ha, jadi saya kurang bagus kat situ idea ha, dari segi bahasa. Jadi tak kisahlah you tulis bahasa Melayu ke, English ke, kita kena mantapkan penulisan kita. Jangan ada typo dan kesalahan tu lah. Ain. Ha, Ha, mohon tulis dan semak penulisan artikel agar tiada kesalahan ejaan. Macam mana kita kita panggil macam spoil lah. Ha, spoil lah. Ah ha, kan, dia spoil lah. Tiba-tiba kita pergi kedai makan, memang makanan tu sedap, makanan favorite memang sedap. Suasana wangi, sejuk, sedap aroma. Blap kita makan-makan dengan orang yang kita sayang. Tengah nak masuk satu suapan kat mulut, tikus lalu. Ha, dia macam tu lah spoil dia. Ha, jadi tengah-tengah tengok benda best tiba-tiba dia -tiba ejaan salah. Ejaan salah dekat title pula tu. Aduh. Ha, kan? Citation nama author salah. Kebetulan tak, tak ada benda yang pelik. Chief editor tu, you cite chief editor tau. Itu benda yang sangat positif, sangat baik. You cite chief editor. Ialah chief editor pun bidang yang sama. Eja salah. Ha, ibarat macam sekarang ni lecturer nak maki-makah, tiba-tiba eja salah. Nak jadikan bulat lah tu marking yang ujung-ujung lah tu dah penat Kau boleh pula Panggil nama Puan Nurul Fazli ha -ha. Ha, Nurul Fazli binti pula tu Nama saya binti ha, kan? ha, Jadi tu jadi punca lah ha, Jadi kalau tanya saya Benda Nak sebut benda ni pun klise Tapi cuba lah Kadang-kadang ada spoil lah Benda-benda ejaan -benda tata bahasa ni ha, okay? Bolehlah hantar proofread ha, Cuma saya nak beritahu kat sini Proofread Ni teknik nak hantar proofread Ni saya nak ajar ni You all ni antara profit dua benda je you all tanya. Murah, cepat. Itu je you all nak tanya. Berapa ringgit eh Cepat tak? Dua hari boleh siap tak? You kena ingat eh profit ni kalau cepat, lain harga. Itu je you kena tahu. Mana-mana profit you tanyalah mana-mana, dia -mana, professional, dia ada dua rate harga. Harga cepat, harga normal. Pilih yang normal, sudah lah. Ha, kan? Simpan duit sikit. Okay, alright. Kemudian, macam mana nak buat? Ini cara dia. Ni adab. Oh ni adab lah. Adab saya lah kalau student saya sebut. Kalau nak hantar proofread, you kena bagi. Nombor satu, you kena bagi author guideline dekat dia. Ni artikel jurnal yang nak hantar. Jurnal A. Pergi dekat jurnal A tu, ambil author guideline dia, so copy. Okay, kalau ada FAQ, copy sekali FAQ. Kalau ada senarai skema, copy sekali senarai skema. Sorry, download. Okay, kemudian cari dua artikel. At least dua artikel atau satu artikel yang sama dengan artikel kita jodoh kita yang terbit kat jurnal tu. Jadi bagi dekat proofread orang yang nak buat proofread kita ni bagi kat dia guideline, bagi dia FAQ, bagi dia standard semak, bagi contoh dua artikel dekat jurnal yang kita nak hantar. Jangan membazir duit. Membazir duit kenapa? Contoh saya proofread dulu tanpa tahu nama jurnal. Rugi duit. Ni kita dah tahu dah, kita dah tahu dah jurnal mana kita nak hantar. Okay, kita dah nak send dah kat proofread untuk semak English kita kita bagi dia guideline, bagi dia contoh artikel dekat jurnal tu. Kalau tanya saya, mengada-ngada. Ini bukan mengada-ngada. Ini memang profesional. Saya kalau jadi proofread, beruntung saya. Klien saya bagi author guideline. Klien saya bagi tahu jenis mana nak hantar. Siap bagi boleh contoh. Jadi saya ni, buat. Betulkan you punya English. Semakkan English saya. Ikut style jurnal tu lah. Tapi apa yang you buat sekarang ni, uh, tak you kata, okay, saya nak bagi dalam word ke PDF. Uh, Proofread kata uh, elok bagi dalam words lah. Uh, kita soalan kedua tanya jangan lama sangat ni. Eh? Uh, jangan cas mahal-mahal. Uh, itu je kita bagi dia. Tapi kita lupa nak bagi kat line, lupa nak bagi contoh artikel. Tolong bagi yang tu memudahkan proofread, menyenangkan kita dan memudahkan kita untuk dapat terbitkan nanti. Uh, itu kita selalu missing kat situ. Kadang-kadang dapat proofread yang bagus-baguslah dia tanya kita oh nak hantar kat jurnal mana? Uh, saya tak tahu lagi jurnal kat mana. Proofread yang bagus kan. Saya tak boleh nak buat profit kalau you tak tahu jenis mana nak hantar. Saya tak nak juga tak naklah buat profit. Nanti next time you nak hantar kena reject. Kalau boleh bagi tahu saya you dah tahu kat mana jenis nak hantar, bagi tahu saya kat jenis tu. Tak apa nanti biar saya sendiri yang akan download guideline dia, biar saya download artikel dia, saya akan pastikan saya akan buat servis, buat profit match dengan jenis you nak hantar. Oh, kalau dapat profit yang macam tu baguslah. Ha, tapi mungkin tak ramai yang macam tu ha, Jadi kita, nak cepat, kita nak murah, kita bagi je. Dia pun buat kerja dia. Sambil-sambil tengok TV dia buat. Ha, dia pun fikir pada pasal cara dia lah. Dia tak rujuk mana-mana. Sebab you tak bagi tahu nama jurnal, so dia tak ada nak refer mana-mana lah. Ha, tu cuba elakkan kalau hantar profit Bukan apa, dia melibatkan kos. Kita nak kejar pada kualiti. Ha, bila kualiti, kita usaha yang terbaik. Sebelum orang buat terbaik untuk part dia, kita kena buat terbaik untuk diri kita. dan yang ketiga adalah kerjasama. So kalau tak ada cooperate yang baik antara kita dengan profit, kita pun tak dapat yang terbaik. Okay, standard, etika dan profesional. pastikan aspek format dan kejelasan menjadi keutamaan menepati keperluan jenis tersebut. Pastikan, kadang-kadang kita ni minta kawan kita, kau ada template tak jenis ni? Kau ada contoh tak artikel ni? Memanglah kawan tu pun dah terbitkan jenis tu. And kita pun bagilah template. Tak tengok website pun. Rupanya semalam ada update version punya template. Ha, itu nak katakan. Jangan jangan simply macam tu. Kita kena tengok dekat journal tu. Okay, yang paling update punya format kita kena follow. Banyak juga kadang-kadang bila student hantar, kita pun balas balik. Okay, artikel ni boleh tak you kena ikut style format journal. Lepas tu baru kita proceed. Ingat kan, eh, format orang tak baca tau. Ini kena jelas kan. Kalau you hantar different format, orang tak akan review. Sehinggalah format tu dibetulkan baru start review. Jadi benda tu buang masa kalau kita main dindong-dindong. Jadi kalau tanya saya, ada setengah publisher tak nak dindong-dindong. You hantar salah, reject terus. Lagi-lagi best, dia tak nak main dindong-dindong. Jadi jangan proses tu, make sure artikel kita ikut format yang terkini. Itu ha, untuk peringatan lah. Ha, pastikan setiap singkatan perkataan. Ini ha, saya selit komen ni. Banyak kadang-kadang saya sendiri pun dapat komen. Yang tu maksudnya saya tak letak kata penuh. Saya letak kata, contoh TQM. Orang tak tahu TQM tu apa. Saya kena letak dulu total quality management bracket TQM. Kadang-kadang kita tak letak benda tu. Dekat dekat abstract pun. Ha, ada orang ada orang kata dekat abstract ni sebenarnya gunakan perkataan singkatan ke kata, perkataan penuh. Kan? kat sini saya pun tak boleh nak jawab. Sebab saya jumpa ada juga abstract saya guna singkatan tak ditegur pula. Ada juga satu tempat saya gunakan kata singkatan dekat abstract ditegur nak full name. Ha, jadi kat situ saya apa saya nak buat sekarang ni? Selepas ni saya beritahu kat student saya. Okay sekarang ni kalau kita nak sambil artikel tengok dekat abstract dia. So abstract ni gunakan short form ni QKM Sekat jurnal tu cuba tengok kajian lepas Dia letak full name ke short form Kalau kata full name tukar Jangan letak QKM letak total quality management ha, Jadi benda-benda macam tu pun saya saya Kena orang kata kena detailkan lah eh, Supaya kita tak buat kesalahan ha, Contohnya macam, macam saya Biasa sekali hantar artikel komen saya 30 Saya ni antara antara kalau dapat komen banyak 30, 35 jadi saya nak bantu diri saya sendiri uh, Hopefully in future Daripada 30 tinggal 28 komen Lama-lama tinggal 26 komen Komen lama-lama tinggal 25 komen Lama-lama sikit lah Bukanlah kata saya ni terus pandai tak Maksudnya saya pun tengah usaha diri saya Supaya mendapat komen semakin menurun uh, Hari tu dah cantik dah komen saya dapat tujuh je uh, Agaknya dah muka manusia mudah lupa diri uh, Dah dapat komen tujuh pula Ada uh, sekali tu saya buat artikel agak-agak macam Ni sikit, ambil dapat 40 komen balik Ah ha, tu baru macam muhasabah diri. Apa ha, pasal bajak pula aku dapat komen? Ha, tak boleh nak tak boleh nak riak pun sebenarnya. Orang tulis artikel ni profesor ke apa tak boleh nak riak. So once kita tak patut respect dapat komen banyak-banyak. Selalu saya muhasabah diri, apa ha, pasal aku dapat komen? Aku ingat kan zaman-zaman baru naap je. Baru ni saya dapat komen 43 komen. Tara punya komen. Bila komen tu saya ingat 50% tu apa yang saya cakap kat sini kena makan saya sendirilah. Ha ni. Kalau katakan hampir semua kat sini sebenarnya apa yang ngajar ni saya makan ni. Citation saya main-main. Saya punya referen ada yang missing. Ada referen saya yang tu tak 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 match. Ada perkataan saya, English saya, grammar tak betul. Jadi semua tu makanan saya sendiri. Maksudnya memakan diri saya sendiri. Bagi orang tips. Tapi sebenarnya saya tak prihatin betul-betul. Saya tak buat. Saya buat macam. Tak tahu hari tu macam sebenarnya ada hari. Sebenarnya it's not good tau. Macam ada hari tu saya tak boleh push diri saya. Hari tu kalau awal-awal pagi dah tahu dah. Ni bukan hari dia ni. Ha, kalau saya menulis Kalau saya paksa pun Dia tak jadi best Lepas tu saya stop Tak tahu hari tu Benda apa Saya macam layan je Buat-buat-buat-buat Lepas tu dalam kepala set Janji submit Bila submit tu Yang dapat 43 komen tu ha, Tapi kalau kata Hari tu saya relax je ha, Buat kerja lain ha, Esok lah saya sambung Pasal artikel ni Bila dapat betul-betul Dapat betul-betul hari best tu Baru saya Saya submit ha, Dia paling penting Tulis artikel ni Stage yang terakhir Stage yang terakhir Dan kita ni Tak tahu orang Malaysia ni Memang suka macam tu Kita Dah siap kerja je Ah ha, terus sprint terus nak submit tesis. Ah ha, di situ macam tulah ataupun sedap artikel ni ah ha, kita submit lah jangan pening kepala submit je tawakal je kita doa ke kita submit. Betul doa tawakal tu memang saya tak akui. Memang saya akui benda tu sangat baik. Tapi sebenarnya dia kena ada satu stage yang relax. Okay dah siap ni kita relax dulu. Kita tunjuk bagi kawan-kawan tengok dulu. Ah ha, rakan-rakan semak-semak dulu bagi kita check-check balik esok kita baca balik. Kita tak sabar kat situ. Usaha memang melampau. Ha, kalau kalau kata 100% lebih pada 100 punya usaha Sampai tak tidur usaha tu Tapi bila dekat stage yang last tu Kat situ kita selalu missing lah ha, Selalu kita mistake kat stage yang yang last Kita banyak tangkona Lab yang terakhir tu kita kena, kita, kita kena lah ha, kan? Okay Alright, 34. perlu mematuhi setiap proses penghantaran artikel ha, Ini pun kena tahu ni Dah dah siap, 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 siap Submit pula tak tahu ha, Ini contohlah macam Kalau dia first time kan Alamak, kita siap satu artikel bila nak submit dalam sistem kata okey submit abstract je. Alamak. Tak tahu pula kena pecah-pecah file. Okey kita pun perlu copy abstract buat satu file. Kita renamekan nama file abstract. So bila hantar tika dia kata okey kena asingkan jadual dengan rajah. Ah ha, submit sebab dalam sistem kata submit rajah saja. Alamak. Ah ha, kita pun kena ambil masa kan kalau katalah nak hantar tu kalau special issue tu ah ha, tu bahaya tu. Special issue hari ni deadline 31 Ogos kena hantar pukul 10.59 malam. Ha, kita pun elok lepas isyak bantai tengok cerita Korea kan. Ah ha, nak submit artikel ni sekejap je. Pukul 11.45 kan sempat hantar kan. Hero biasa menang ujung kan. Kita pun hantarlah lah 11.45. Nak hantar sekali tengok. Alamak nak cadang 4 reviewer. Mana nak cari ni? Tinggal 15 minit. Macam mana nak hantar abstract? Tak dan Macam mana nak pecah jadual? Itu ha, tu bagi saya. Ni kena ambil tahu. Sebelum nak hantar baca-baca lah ni submit macam mana email ke Through system ha, kena lah username kena register dapatkan username dengan password dulu okey kena dapat username dengan password pun ambil masa kadang-kadang dia bukan auto generate dia kena tunggu admin admin ni pula waktu tengah tidur sekarang ni tak ada siapa nak approve macam ha, mana nak dapatkan username username dengan password jadi perkara ni yang kerap berlaku pada student saya lah ha, bila dia nak submit mesti dia cakap ha, doktor minta maaf dia kata kenapa tak dapatlah submit malam ni oh, saya betul-betul menyesal macam-macam dia minta. Nak username lah, nak password lah. Kena dapatkan biografi. Kadang-kadang tulis artikel ni minta biografi tau. Dia minta latar belakang penulis. Ada setengah artikel tu minta gambar lah. Alamak kan. Jadi nak minta empat reviewer. Dia turut down lah. Hmm, tak ni kena buat besok lah ni. Jadi saya tak nak jadi berlaku macam tu. Lagi-lagi yang suka main last minute. Orang Malaysia yang suka last minute. Memang nikmat tu. Siapa yang tak pernah last minute kena try Uh, dia punya nikmat last minute tu kalau dapat kalau macam saya punya antara nikmat yang terakhir saya dapat lah hantar tesis saya hantar tesis saya PhD adalah selama tujuh tahun sebenarnya lapan tahun tapi dua semester extend dia tujuh tujuh tahun tu kalau saya bantah hantar besok bantah besok maksudnya fail dah maksimum hari ni hantar saya ingat lagi saya dah siap ajak kawan baik kita makan tengah-tengah hari kenapa nak makan tengah hari aku dah siap tesis aku Puh, dia kata legend tesis kau siap ke? Siap. Bila last date? Last date hari ni. Lepas makan dengan kau ni aku nak hantar. <laughs> itu waktu yang memang nikmat dia memang terasa sampai sekarang lah. Ha, itu nikmat orang hantar bukan graduate on time. Ah, ha, ini namanya graduate lifetime. <laughs> sampai sampai hujung Ah, ha, jadi konsep. Ah, ha, kan? Jadi GLT. ya. You gang GOT ke GLT? Ha, GLT. GLT sampai hujung tu. Okay, ada yang kena isi borang copyright. Isi copyright dia kena sign. Itu dia kata, alamak semua penulis kena sains ha, tapi sekarang dah ada moden dah sekarang ni macam konsep kita download apa CD atau software kan dia macam arahan-arahan kita tick kita accept ha, sekarang ni copyright pun dah style macam tu dah dia tak perlu signature signature dah jadi mudah dah sekarang ni kalau copyright melalui sistem lah kan okey uh, kemudian tiada kecurangan dalam menulis artikel dan menggunakan perisian yang sesuai untuk menyemak kalau kita tak guna dia orang guna ni pandangan saya eh kita lepas siap artikel, check lah turning in. Kalau you tak check, dia orang akan check juga. Ha, jadi dalam sekarang banyak jurnal, ada yang sebut, ada yang tak sebut. Tapi kebanyakannya sebut lah. Dia nak, kita biasa pakai 30% eh. Untuk makluman semualah. Benda ni tak best nak sebut. Biasanya artikel jurnal nak kurang pada tu lagi. Ada setengah jurnal nak 25% je. Ada jurnal nak 20%. Jadi kita kena faham lah. Lagi-lagi, untuk orang sains, bagi saya tak ada masalah. Orang social science. Orang social science memang senang terkena uh, 30%. Orang yang paling senang kena orang maths. Orang maths ni, dia formula equation. Memang benda tu dah ubah macam mana lagi? Uh, jadi, buat bagian metodologi tu. Aduh, aku nak ubah macam mana memang? Itu namanya sedekah turning in. Konsep panggil sedekah. Aku dalam bidang, di bidang maths, dia selalu kata. Aku method namanya sedekah turning in. Kau buatlah macam mana hebat pun turning in. Kau memang tinggi dekat sini. Jadi untuk membalanskan bagian metodologi itu sebab dia kumulatif eh secara total words. Jadi dia kena mantapkan dari segi literature review. Selalu dia, dia kata, aku ada problem kat literature review. Kenapa? Bukan masalah fakta, masalah nak menulis supaya dia tak kena turn in. Sebab aku dah sedekah dah turn in aku dekat bagian metodologi. Ha, jadi oh kena buat tu betul itulah problem dia orang. Ha, termasuklah ada kawan saya bidang engineering pun ada masalah kat method. Pusing-pusing balik itulah dia guna kan. Dia bukan masalah dengan orang lain tu, dia ada masalah dengan diri dia sendiri. Dia memang researcher pakai method tu. Bila dia tulis artikel pertama, okey lagi. Bila tulis artikel kedua, dia ada turn in dengan paper sendiri. Faham tak maksud saya? Dia tulis artikel pertama, dia dah cerita method tu. Okey, dia nak buat paper kedua, pakai method tu juga. Nak pusing macam mana memang method tu macam tu. Jadi bila dia dapat detect citation dengan diri dia sendiri. Okey. Macam mana nak selesaikan masalah? Ada cara. Ha, siapa yang ada masalah? Macam saya pun ada satu bidang tu, saya ada satu cara. Saya apa yang saya buat Bila saya turn in saya tinggi Saya detect turn in saya tu di mana ha, Di mana Kalau turn in saya tinggi dekat Emerald Katalah tengok oh saya ada few journal tu dekat Emerald Hantar dekat Emerald je Kenapa saya cakap macam tu Okay, kalau turning in check, Emerald check, eh, dia ni turning in 35% lah. Katalah 35%. Dia pun, dia pun semak, dia kan dapat detail kan, turning in kan keluar report kan. Bila report, tengok, oh, rupanya dia turning in sama dengan dengan jenis dekat Emerald je Takkan Emerald nak saman Emerald Takkan nak saman sesama sendiri Hantar pula jenis yang sama pula tu Dia ni hantarkan jenis A Yang yang dia baru ni hantar pun jenis A Turn in pun sesama dengan jenis A ha, Kat sini consider dia Dia ambil pertimbangan Kadang-kadang kita ni Maksud tu sama kena turn in Tapi kalau kena satu perenggan tepek sama Memang kena lah Ha, tiba-tiba artikel ni satu perenggan sama, kita pun kopi sedap satu perenggan sama tu masuk ke artikel kita kena jugaklah. Tapi kalau tanya saya kadang-kadang dia memberi maksud yang sama, kena keyword tu kadang kena juga similarities tu. Bagi saya okey. Tu saya pesan kat student saya boleh check turn in, itu pun satu kaedah. Ha, ini ni pun kena masuk depan sebenarnya. Check kat turn in, ha similarities kat mana? Dekat Emerald. Ha, hantar kat Emerald je, senang. Ha itu pun satu lagi teknik kalau kita nak tahu kat mana journal kita nak hantar kadang-kadang kat similarities tu bagi bagi. Tapi kadang-kadang kita kena tengok juga kadang-kadang ranking nombor satu bukan jurnal kan kadang-kadang website. Kita banyak ikut dekat website. Di situ dia tulislah online punya version atau website. Kemudian ada buku research methodology. Ha, tengok dekat bawah-bawah tu mungkin 3% ada satu jurnal ni. Dekat Emerald. 3% lagi pun dekat Emerald. Ha, tu confirm lah sebenarnya better you hantar kat Emerald lah. So bila hantar ke Emerald dia, dia agak saya cakap terus terang kan, kalau logik kalau saya jadi chief editor pun dia lebih 3 Ambil lagi lebih sikit je 32% Kita still boleh terima Walaupun law kita Kena ambil 30% Kita terima juga 30% Sebab dia ada similarities Dengan artikel kita sendiri Dalam journal kita sendiri Dalam publisher kita sendiri Consider Okay saya, saya ada jujur Saya ada pengalaman kat sini Artikel saya sendiri Turning in 70% 69 Macam itulah 70% Artikel saya sendiri Jadi artikel pertama saya Saya terbit dekat Emerald Artikel kedua saya Memang ada bau bacang Dengan paper yang pertama tu Jadi ada banyak benda yang sama Okay. Jadi bila saya check turn in tu. Saya tak check turn in tau. Sombongnya tak check. Jadi saya terus hantar je dekat Emerald tu. Dia beritahu saya dalam komen. Dia kata turn in saya 70%. Dan itu statement dia bagi saya. Dia kata memandangkan sama tu dengan artikel saya sendiri. Disamakan pula dengan nama jurnal yang sama. Disebabkan dengan Emerald yang sama. Dia kata apa? Dia minta saya ubah mana boleh je. Dia tak dia tak cakap suruh reduce tak. Dia kata, you, you can change because your turn in is high. But it's okay. But you try to little bit change uh, to make sure that dia tak ada sama. Itu je dia tak ada komen kata oh you kena reduce by 30%. Tak ada. Uh, sejak pada tu dan saya relax je. Kalau saya, uh, kalau orang tulis eh Fazli, artikel yang nombor 4 ni uh, sama je macam artikel 3. Mana sama kan? Objektif lain. Oh oh, objektif lain. Tapi tulis sama je. Uh, tu aku tak nafikan lah. Memang tulis sama. Jadi turn in, turn in memang kena ni. Macam mana kau nak buat? Aku hantar tempat sama dengan artikel pertama aku terbiar itu. Oh, style dia macam tu tu. Itu ha, tu yang berlaku. Ha, kalau nak saya boleh tunjuk artikel saya ha, dekat Emerald tu. Ha, jadi artikel tu sama aje. Ha, kalau tengok citation memang tinggi. Sama je hak online ni. Ha memang sama. Tapi objektif lain. Ha, tapi objektif tu berlainan. Ha, okay. Tapi keadaan penulisan tu hampir sama. Okay. Bila cerita plagiat, plagiat dengan similarities dua benda yang berbeza tau. Plagiat ni senang je. Ha, kalau kata orang buat tesis kalau plagiat ni ambil tesis dekat negara Arab tu dalam bahasa Arab, saya bawa tesis tu dekat Malaysia, tukar nama, tukar bahasa bahasa Melayu. Ah ha, itu namanya plagiat. Tukar je TC tu dalam bahasa Melayu, betul saya submit. Ha, Terni in ini bukanlah pandai sangat. Bila you dah convert bahasa Melayu, Terni ini tak boleh baca. Ha, kan? Jadi dapatlah, dapatlah, dapatlah grad. Itu namanya plagiat. Ambil artikel orang, ambil je artikel sepijit, tukar nama. Ah, ha, itu namanya plagiat lah. Ha, kalau tanya saya, kita ni banyak berhadapan dengan similarities, bukan plagiat. Ha, kan? Plagiat tu orang punya. Kan? Similarities ni kadang-kadang, kadang-kadang fakta tu tak boleh nak ubah kan. Jangan ubah fakta. Ini satu lagi dah. Kalau ada, yang belajar thesis kena faham. Ada satu kes pelajar saya, bukan pelajar saya, saya jadi penilai yang mana pelajar tu sebenarnya dia dia paraphrase ayat. Dan akhirnya dia dah mengubah maksud fakta dia. Jadi dia set dah seorang ni katalah Fazli 2020. Eh Fazli 2020 bla bla. So uh, masih viva Fazli tu jadi examiner. Nak jadikan cerita Fazli tu jadi examiner. Dan Fazli tu kata dia kata refer muka scan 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 apa maksud Fazli 2020 ni? Saya baca artikel Fazli 2020 dia tak cakap benda ni pun. Dia ubah fakta. Dan saya kenal Fazli, Fazli itu adalah saya dan saya tak tulis benda tu. You sinonimkan fakta. Jangan sinonim. Yang kena tahu kita tak boleh ubah fakta. Yang kita boleh ubah adalah huraian. Kita boleh menulis urayan dengan ayat kita sendiri. Fakta jangan ubah. Kalau dia cakap dalam tesis dia standard, dia katakan dapatan ini menunjukkan modul yang standard. Jangan pandai-pandai you tukar perkataan standard dengan perkataan lain. Kena maintain perkataan standard. Kalau dia kata kuesioner ini adalah sistematik You jangan cakap, okay, saya merujuk pada satu questionnaire yang lengkap. Dia tak cakap lengkap. Dia cakap sistematik. Pandai-pandai yang -pandai kau tambah jadi lengkap. Fakta jangan diubah. huraian ditukar tak apa. Ha, itu kadang-kadang ramai. Kadang-kadang kita ni, uh, tulis artikel, kita ubah fakta. Jangan sekali-kali ubah fakta yang ubah citation. Okay, contohlah orang first time tulis artikel. Dia cakap dapatan dia signifikan. Oh, dia pun dia kata, oh, kata signifikan kena ternyata in, Dia tukar perkataan signifikan ni. Ini ha, dapatan yang terbaik kita pun kata analisis menunjukkan bahawa analisis dia kurang daripada 0.5 menunjukkan analisis ini adalah yang terbaik. Orang kata wah, lain macam macam kau punya artikel ni, semua analisis terbaik, analisis terbaik. Ah patu saya cakap ini bukan analisis terbaik, Ini analisis menunjukkan signifikan. Pandai-pandai tukar perkataan signifikan dengan perkataan terbaik. Ah tu maksudnya jangan mengubah perkataan fakta kan? Lah. Itu memang term yang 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 fakta tu khusus, jangan jangan tukar. Yang tukar adalah huraian. And, uh, yang yang banyak similarities ni bukan fakta huraian uh, huraian kita tu yang sama uh, jadi itu yang kena ubah sikit okey tiada isu berkaitan dengan konflik uh, interest ini ini saya cakap terus terang ni kan, secara secara kalau fikir dari segi potensi dan masa depan lah masa depan uh, artikel jurnal postgrad researcher Malaysia ni hari uh, ini kan kita merdeka kan so menjadikan Malaysia lebih baik sebenarnya chief editor tak boleh hantar kat jurnal dia sendiri Katalah saya jadi chief editor jurnal A. Saya tak boleh hantar jurnal A. Editor jurnal pun tak boleh hantar kat situ. Uh, kan? Jadi kena faham. Jadi jurnal kat fakulti. Katalah jurnal tu fakulti A buat. Eh, fakulti A buat. Katalah fakulti A tu dekat UPSI. Fakulti A tu di UPSI. Okay? Jadi chief editor tu uh, ambil lah salah satu pesarah dekat fakulti A tu. Katalah uh, satu profesor ni jadi chief editor. Editor buat tu adalah profesor Madia, doktor-doktor. Adalah orang-orang lain. Tapi bila tulis artikel, profesor tu juga And, uh, Chief editor pun tulis artikel dalam tu Editor buat tulis artikel dalam tu So sebenarnya tak, tak okay Itu jurnal yang tak okay Kalau kita nampak jurnal tu Kalau dia berindex corpus Atau white of sign Cuba elakkanlah Sebab dia akan menyebabkan discontinue Salah satu kena deduct merit adalah Bila uh, editor uh, Chief editor dan editor sendiri hantar kat jurnal tu Walaupun ada pertimbangan juga Kadang-kadang sekali-sekala ha, Boleh juga kadang, -kadang sekali-sekala Tapi dia cuba dia elakkan Era sekarang ni dia cuba elakkan uh, Okay Uh, jadi tahu tak cerita sikit lah jadi chief editor uh, Benda ni dah lama dah Tapi mungkin kat Malaysia mungkin ramai-ramai kawan-kawan kita mungkin ramai yang tak tahu Ni mungkin cerita-cerita pesarah-pesarah lah Okay chief editor ni berebut tau lah. Siapa jurnal tu kalau dah berindex scopus Menjadi rebutan kepada setiap lecturer untuk mengurus jurnal itu yang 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 dah ada scopus dengan web of science Jadi apa yang chief editor ni buat tau Dia buat sistem butter Katakan ni nakal lah saya chief editor satu jurnal. Jurnal tu index corpus. Saya kita ada namanya macam group WhatsApp lah. Ketua-ketua editor contohlah ataupun kawan kita kita buat group WhatsApp kita pulang lah. Tak ada group pun tak apa. Jadi saya jumpa kawan saya dekat contohlah saya ceritalah jumpa kat Indonesia. Ini contoh eh, bukan case study, contoh aje. Contoh dalam mimpi. Ha, kan takut salah statement ya. Okey, saya satu satu chief editor satu jurnal kat Malaysia, kawan saya satu chief editor kat Indonesia. Kita bidang yang sama. Katalah bidang management. Saya pun cakap dengan dia uh, Prof Prof dah ada Artikel jurnal tak tahu ni Aku tak ada lah Prof tulis lah Yelah aku boleh tulis Tapi tak tahu nak hantar ke mana Prof buat sistem bata je Artikel prof Hantar kat tempat saya Okay Dan saya pula Hantar dekat prof Prof tebik kat jurnal Boleh? Bagus? Ha, cara senang je ni Confirm tebik kan? Eh aku chief editor Aku boleh adjust ha, Settle lah Bawa satu artikel Kan ada dua belas artikel kan? Ha, jadi dia pergi pula Kawan dia pula kat Filipina kau tim dapat macam tu. Jadi chief editor senang-senang dapat 12 artikel. Saya kalau jadi chief editor senang-senang saya boleh terbit 12 artikel setahun dengan syarat saya buat sistem mata. Itu cara dia sebenarnya. Ah kalau lagi-lagi orang yang punya network. Ah ha, itu dia cara dia. Sebab tu orang berebut jadi chief editor. <laughs> dia tak payah pening-pening. Ah ha, kalau untuk bukan untuk dia pun untuk student dia. Kau ada jenis tak ada. Ah ha, tak apa aku kau tim dengan satu chief editor sana tu. Ah ha, jadi ha, ke, tapi kena tahulah chief editor sana pula ambil student PhD dia hantar kat tempat kita. Itu yang kadang-kadang kita hantar jurnal, minta maaf saya sebut eh. Minta maaf dua kali. minta maaf tiga kali. Kalau katakan kita hantar jurnal kat Malaysia tak tembus. Apa aku nak hantar jurnal daripada dulu lagi daripada tahun 2008 sampai 2021 aku hantar jurnal dekat fakulti ni tak tembus-tembus. Macam mana tak tembus? Chief editor dah dah main sistem butter. Dia cuma akan menempikkan di kalangan orang ada chief editor je. Sebab dia nak main sistem butter. Kenapa dia nak bagi artikel saya tebus ah dia buatlah analisis salah ke apa ni contohlah contoh-contoh contoh dalam mimpi jadi ada juga isu-isu conflict interest tapi nak beritahu kat sini memang kita cuba elak kalau sekali-sekali tak apa kan tapi kalau jurnal tu memang obvious dia jadi chief editor tapi dia hantar kat jurnal tu elak-elak akan hantarlah jadi jurnal tu bukan ada isu discontinue kan? sebab tu kalau jurnal tu nak berindex katalah saya buat jurnal jurnalnya nak bagi berindex scope saya akan pastikan tak ada conflict interest kalau Scopus check, kita memohon jurnal ini untuk dinaik tarafkan dengan Scopus. Ada konflik interest, memang dia ada ni sikit lah. Ha, uh, uh, sebab tu saya kurang jadi chief editor dengan editor sekarang. Sebab saya fikir saya banyak student. Jadi kalau macam, kalau student tulis artikel, nama saya ada. Kalau jurnal tu saya editor board atau chief editor, kan konflik interest. Ha, uh, kan sebenarnya saya dah saya kena jadi. Sebab saya banyak berurusan dengan jurnal ni. Kawan-kawan saya kata, dia orang dah tua dia orang kata, umur dah 60 lebih. Jadi dia nak bagi chief editor ni dekat orang muda-muda. Jadi saya salah seorang yang dia nak bagi. Dan saya selalu mengelak Kita kan? belum lagi, belum lagi, tunggu lagi. Hari tu mula-mula kata 40 tahun. Dan sekarang nak kata tunggulah 45 tahun. baru saya nak jadi chief editor. Bukan apa, kalau saya jadi chief editor, habis lah saya. And eh, student saya nak hantar kat mana? Eh, kalau nak hantar kat situ, saya kata bukan tak boleh. Kena reject nanti. Kenapa? Saya ada terbuat dekat jurnal tu. Oh ya ha, ke? itu itu pro and kon juga lah. Ah ha, sekali-sekala boleh tapi tak bukan selalulah, kan? Eh? Bagaimana jika penulisan artikel seterusnya mengambil beberapa ayat dan perenggan yang sama dalam penerbitan sendiri sebelum ni? Ini eh, saya sebutkan tadi. Saya tulis artikel kedua, artikel kedua saya mirip ada berapa banyak perenggan yang saya copy daripada artikel pertama. Tapi okey sebab artikel pertama saya hantar dekat jurnal A di Emerald dan jurnal yang baru saya nak hantar ni pun di jurnal AD Emerald. Walaupun ternary ini tinggi, saya ambil sikit ayat-ayat daripada metodologi tetap diterima kerana saya menghantar di jurnal yang sama dan juga penerbit yang sama. Ah ha, isu sangat. Ah ha, okay. Profesional sebagai penyelidik dan penulis dalam penerbitkan sebuah artikel yang berkualiti. Ah ha, kena profesionallah sebagai penyelidik. Jangan hantikah. Ni kadang-kadang strategi dua mata ni orang kata blue ocean. Saya ada satu artikel dia. Wah, oh, dia pula terror. Oh saya dah kumpul database saya dah jumpa dah 20 jurnal yang sesuai dengan bidang saya. Oh, dia dah siap satu artikel. Dia kata, aku pun tak faham. Dia cerita dengan orang. Aku pun tak faham lah. Kenapa orang kata susah sangat hantar artikel jurnal cepat dengan lambat ni? Kita kita tabur je lah. Satu je artikel dia hantar 20 tempat serentak. Oh, dia ingat dia paling terror lah tu. Blue Ocean lah tu. Hantar macam tu kan. Dia kata nak cepat. Mana-mana yang terima nanti, kita okey lah. Yang lain tu kita kita email lah. Kita tahu kita tarik balik. Wah, you ingat Dah order makan, nasi dah sampai kat meja, nak cancel order. Macam tu lah lebih kurang. Kan? You nak bertunang, dah siapkan kemah apa semua, sampai hari kejadian, whatsapp. Cancel, tak nak bertunang. Ah, ha, lebih kurang macam tu lah. Benda-benda yang you anggap mainan. Ha, hantar tiket banyak tempat. Ha, tengok yang mana. Di mana boleh. Kenapa? Dah banyak kes. Saya ni memang jadi reviewer, ingat kan? Eh? Jadi reviewer jenis A, saya boleh submit yang tak boleh jadi editor. Kalau saya jadi jadi general editor A, saya tak boleh sambil A. Dan saya ni dah sebab saya tak jadi editor, saya kena dah tolong kawan-kawan saya jadi reviewer. Jadi bila jadi reviewer, contohlah ada seorang ni Fazli yang hantar artikel. Okey, dia bidang sama dengan saya. So dia hantarlah 20 jurnal. Serentak jurnal yang sama. Artikel yang sama hantar 20 tempat yang berlainan. Lepas tu yang yang jurnal-jurnal 20 tu sebahagian kecilnya hantar kat saya sebab tu bidang saya. Jadi dekat Emerald pun saya dapat tugasan, dekat Sign Direct pun saya dapat tugasan, dekat Taylor pun saya dapat tugasan. Okey, okey fine Apa sal pula banyak email tugasan saya ni? Bila saya buka, lah artikel sama. Artikel sama. Ha ni budak ni main pancing lah pula. Berartikel sama saya di deliver tempat yang sama. Apa saya buat? Saya memang tak respon. Minta maaf. Yang ni bab ni memang saya laju sikit. Saya cakap, saya cakap terus terang, saya balas ayat sama, cakap tiga-tiga ni, saya cakap saya minta maaf, saya tak boleh respond So, dia ni artikel hantar juga kat sini. Serentak sekarang ni. Saya nak review siapa, siapa punya dulu. First come, first serve ke? FIFO ke? First in, first out? So, saya nak pakai sistem apa ni? So, konsep saya, saya tak, saya tak jawab. Apa. Saya reply, dia kata, Di, apa akan dapat? Blacklist. Kalau you jadi pesarah, you punya bidang, 20 bidang ni. 20 jenis ni dah blacklist. You nak hantar kat mana? Ya, kenapa Fazli you hantar jurnal tempat kenapa kau tak hantar jurnal ni? Ni kan bidang kau. Kenapa kau hantar kat sini? Ada cerita sebenarnya. 20 jurnal ni dah blacklist aku. Kenapa? Aku hantar jurnal serentak 20 hari tu. Aku ingat nak buat blue ocean strategi. Ha, memang kena lautan tsunami lah aku kena blacklist. Ha, jadi kat sini jangan hantar banyak. Satu artikel hantar satu publisher saja. Kalau dah kena reject tak apa. Reject kita bebas. Biasa kalau artikel kena reject ni dia bebas dia bebas untuk hantar kat tempat lain. Apa yang you kena buat bukan buat cara satu artikel hantar banyak tempat. Tulis banyak artikel. Itu tips dia. Yang you kena buat sekarang banyak artikel, buat 20 artikel, buat 10 artikel. Artikel kena reject tak apa hantar tempat lain. Kita macam tulah, shift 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 macam tulah. And bukan consider macam uh, a buat, buat satu artikel Atau 20 tempat. Itu postgrad biasa buat. Saya tak tahu kenapa mana tak kelas yang you dapat ilmu pun saya tak tahu. Tapi ada pernah saya dapat dia kata, eh, ini biasa doktor dia kata. Ini biasa kita buat memang orang tulis artikel postgrad memang macam ni kita buat dua artikel kita hantarlah ke banyak tempat. Mana yang dapat dulu jawab tu kita okey lah. Yang lain tu kita kita tarik lah. Kita refund ke. Fuh oh, dia kata, saya kata salah orang ni. Ha, ah, tak apa saya postgrad je janji saya dapat dua artikel. Ah, jadi saya Takap saya menghalang. Saya tak recommend pun cara tu. Cara tu memang salah. Kalau you okey okey lah. Kalau saya saya tak nak you ada blacklist lah. Kalau macam saya, bidang saya lagi kecil. Bidang saya ni dekat jenis ada dua tempat je. Dua tempat je. Kalau saya main onar dua tempat ni saya nak hantar kat mana? Ha, kan? Jadi saya takkan buat benda tu lah. Jangan, jangan. You sekarang ni kena belajar. Ha, yang tu tak adalah saya cover dalam ni. Baru saya habis hari Sabtu lepas. Saya ajar 120 artikel. Macam mana nak buat 120 artikel berdasarkan daripada tesis. Ha, maksudnya satu tesis boleh keluarkan 120 artikel. Ha, idea lah macam mana nak buat. Jadi satu tesis boleh banyak keluarkan artikel. Jadi you kena tulis banyak artikel Supaya kita boleh hantar artikel Di banyak tempat Ha kan yeah. Alright Kemudian Sorry kita dah kat mana tadi kan yeah? Haa uh, Okay ni dah Okay ni dah sorry Okay provisional ni pun dah Okay Etika hak milik Dan harta intelek Ni pun kena tengok juga Dekat artikel Kadang-kadang you tengok artikel Kadang-kadang tengok gambar Tengok uh, Instrument Atau appendix Ada tak simbol-simbol IP Contoh huruf C C kan copyright kan Copyright Lagi simbol apa TM Trademark Lagi logo R Register Register Trademark Copyright ni IP namanya Intellectual Pro Property Menjadi kesalahan kita Jika mengambil Menembitkan Sumber-sumber IP Tanpa kemendaran Empunya Mengikut akta Dia ada akta ni IP kalau you consider you melanggar akta, satu kesalahan undang-undang. Jadi bila nampak ada simbol TM, simbol R register, simbol patent, PAT, simbol copyright dalam artikel, jangan simply ambil, melainkan ada bukti menulis. Dalam author guideline, dia cakap terus terang, kalau you menulis sebarang perkara dalam artikel ni yang ada kaitan harta intelek, menjadi tanggungjawab 100% kepada author. Saya penerbit tak tanggungjawab pun. Kena saman, author penerbit tak kena saman pun. Eh, yang kena saman penulis lah. Memang dalam klaus jelas, sebarang bentuk etika dan undang-undang menjadi tanggungjawab sepenuhnya kepada penulis. Kepada siapa eh? Termasuk penulis bersama. Kalau kena saman satu juta kan, penulis lima orang kan, bagi sama kata tau. Ha, sebab tu, jadi member ni masukkan nama, masukkan nama, jangan terus okey je. Bak sini saya tengok dulu, nak masukkan nama saya. Ha, kan tiba-tiba ada isu etik sekarang kat sini. Ha, jadi tak pasal-pasal kita kena saman sekali. Dapat surat saman. Ha, ini biasa ni. Bukan bukan perkara baru. Ha, kalau tak kena saman pun dapat surat lah. Surat mahkamah. Tak best lah dapat surat mahkamah. Kita pesyarah. Ha, mungkin jadi profesor. Tapi rekod kita ada surat mahkamah. Ha, bila pergi balai polis ke tengok ni. Ui, tuan ada rekod rekod undang-undang ni. Rekod mahkamah dia. Ha, rekod mahkamah dari segi apa mengambil hak orang ni ha, harta intelek ha, jadi tak syok lah dalam trace kat akaun kita kita kan sampai ke antarabangsa pun kita ada masalah jenayah ha, jenayah kita adalah apa jenayah IP IP bukan jenayah kecil eh jenayah yang besar juga IP ni ha, mengambil hak milik orang mengambil hak orang jadi ada satu jenayah juga jadi jangan jangan ambil mudah berkaitan orang nak masukkan nama kita dengan kita nak masukkan apa dalam penulisan artikel. Make sure kalau ada simbol apa-apa sebab tu dekat universiti sangat sangat penting dekat etik. Sebelum you nak collect data kena pergi jawatan etik sebab tak nak ada isu-isu yang ni lah. Isu saman menyaman dan sebagainya. Eh? So long hati-hati simbol IP tu. Affiliation, nama universiti, syarikat juga boleh ditulis dari satu pastikan maklumat itu sah. Okay, contohnya, kalau you ada beberapa affiliations, macam saya sendiri sekarang ni, saya kena letak dua affiliation lah sebenarnya tiga lah affiliation saya kena letak. Eh, contohnya kalau kalau saya fellow, saya kena letak. Tapi saya sebenarnya tak adalah saya letak tiga-tiga affiliation. Saya letak tengok dalam konteks. Katalah contohnya saya buat berkaitan dengan ekonomi Islam. Okay, saya tahu saya memang sekarang ni jadi fellow akademik dekat USM dalam bidang Islamik. Dekat ISTEF, eh, pembangunan Islam. Jadi sebarang artikel yang berkaitan dengan pembangunan Islam, bila saya tulis artikel, Nurul Fazli Habidin atas Universiti Pendidikan Sultan Idris, bawah dia ISTEF USM. Ada dua affiliation. Ha, jadi kita boleh pakai. Katalah saya ada company. Katalah saya memang freelance. Saya kerja freelance kat UPSI. Freelance kat USM. Lepas tu saya ada company. So saya boleh letak dekat company. Saya boleh letak application. affiliation. Ha, kalau katakan saya fellow economic. Katalah saya fellow economic kat UTM. So nama yang pertama Fazli UPSI, Fazli USM, Fazli UTM. Ha, masuk sekali dengan fakulti atau center lah. Ha, jadi make sure kita boleh letak. Kalau katakan pelajar. Ni isu dekat pelajar. Saya pesyarah UPSI. Sekarang tengah belajar dekat UKM. Macam mana saya nak buat affiliation? Letak UKM dulu. Sebab syarat bergraduat dekat UKM. Kalau you letak affiliation UKM nombor 2 tak sah syarat bergraduat. Letak nama kita, Nurul Fazli Habidin, UKM dulu. Bawah dekat UKM tu, baru letak dekat saya dekat alamat fakulti saya dekat UPSI. Dapat dua-dua. Besok nak nak syarat bergraduat pun dapat. Nanti kerja kat UPSI nak naik kenaikan pangkat Profesor Madia pun dikira sebab affiliation tu nama kita dekat UPSI. Ingat eh? Kenaikan pangkat, kalau nama kita ada tapi different affiliation tak kira. Dia kena betul. Kalau saya di UPSI, hanya artikel saya yang beralamat affiliation UPSI saja dikira. Yang bukan affiliation daripada UPSI tidak dikira. Ha, eh? Jadi, benda itu kena ambil tahu sikit lah. Lagi-lagi student. Ingat, kita boleh letak dua affiliation. Lagi-lagi orang yang akademik. Pertama, letak tempat kita belajar. Kedua, alamat untuk tempat kita bekerja. Ha, Terisalah. Bukan lecturer je. Kadang-kadang mana-mana uh, institusi pun boleh letak eh, Kalau saya kerja kat Proton pun saya letak affiliation saya yang kedua adalah department saya dekat Proton. Ha, contohnya. Okey, penghargaan kepada penulis. Jangan lupa bagi penghargaan. Acknowledgement. Ha, ini kalau yang paling seram sekali dengan yang dapat research grant. kita ni jadi RA, jadi GRA. Jangan lupa nak buat penghargaan. Kalau tak ada penghargaan, ini bukan benda senang eh. Artikel dah accept. Tiba-tiba kita nak kau tim. Tertinggallah itu acknowledgement. Boleh tak masuk ke? Silap-silap dia tak layan. Ha, jadi make sure sebelum nak submit, tengok bahagian pelanggan dan tu Tengok kita ni, kita buat research ni berkaitan dengan artikel ni ada ke dana dia, research punya dana ha, Jadi kalau research dana kena cakap terima kasih lah ha, Kena sebut code grant, terima kasih kepada universiti, kepada KPT, ha, kena sebut Kalau tidak, grant tu tak boleh nak tutup Dan artikel tu tak sah untuk menutup grant Nak tutup grant, kena terbit dua artikel jurnal berindex corpus Yang perlu ditulis penghargaan terima kasih kepada pemberi dana iaitu KPT contohnya jangan tertinggal benda ni. Tapi kalau nak cakap terima kasih kepada isteri yang meneman tak tidur siang malam, tak payah sebut. Ha, uh, kan? Itu tak apalah. Kita ucapkan, kita balas dengan doa lah. Uh, kan? Kadang-kadang uh, kadang-kadang mak saya selalu cakap benda yang sama. Kadang-kadang mak mak bukan orang yang kaya tapi mak akan sentiasa doa. Saya kata dengan mak, itulah, itulah benda yang saya minta yang tak boleh diukur dengan wang ringgit. Benda yang paling saya kaya Saya memang tak ada duit yang banyak Saya tak kaya itu Tapi saya kaya dengan doa jadi Mak saya selalu doakan saya ha, Ceritalah siapa-siapa Semua orang cemburu Uish, Itu Siapa-siapa tu tahap legend tu Punya kekayaan tu Mendapat doa daripada seorang ibu Itu level legend tu Kalau tanya saya Lagi-lagi ha, nah, kalau ibu dah tak ada Lagi rasa sedih lah Aku dah tak kaya dah ha, Ibu aku tak dapat doakan untuk aku dah ha, Jadi kalau tanya saya Benda tu Peranggaan tu kena kena dicapatkan dalam doa. Tak perlulah cakap terima kasih kat mak saya kerana saya rasa berdoa. Kat peranggaan lah. Tak perlu. Kita balas balik doa kan balik untuk mak kita dalam doa. Jadi kat sini keperluan dalam penyelidikan. Saya tahu nak buat penghargaan ni memang macam-macam kita nak buat penghargaan. ah ha, penghargaan kepada Shopee kerana meneman kita sampai malam nak masuk 99. Semua nak buat penghargaan ni. Tapi khususkan kepada dana yang dalam nak buat artikel itu saja. Ha, jadi just straight kat situ lah sebab banyak student saya kadang-kadang dia stress kawan-kawan. Kawan. Kenapa? Hari tu ingat tak saya tulis artikel? Supervisor saya marah. Kenapa? Saya tak buat acknowledgement. Kenapa? Lah tak boleh nak tutup The geran. Communicate lah. Dia tak layan. Betul ha, habis tu kena. Tu kan tu pening ni nak kena tulis artikel lagi. Ah ha, tu, Aduh kenapalah tak boleh perhargaan. Ha, oh, itulah saya tak tahu. Ha, ni nak beritahu tip apa satu ni. Kena cerita juga. Orang kata eh leh ini pun nak jadikan tips. Sebab ramai yang tak tahu lagi. Ah ha, yang penghargaan ni khusus untuk yang Pemberi dana. Khususnya. Kena nyatakan kod penyelidikan. Kena cakap terima kasih kepada siapa. Eh. Perhargaan kepada penganjur seminar jika artikel jurnal ini pernah dibentangkan. Okey, ini satu lagi perkara. Banyak student, lecturer pun pergi conference. Lepas pergi conference, dia nak naik taraf untuk terbit artikel jurnal. Kan? Saya pergi conference, kemudian ish, uh, masuk proceeding lah. Online juga proceeding kan masuk. Eh, Tapi sayanglah eh, sayang lah masuk proceeding, syarat bergraduat kena scopus. Eh, sorry, kena artikel jurnal. So, kita nak buat artikel jurnal. Bila dia check turn in, kita nak lari mana? Mesti kena balik dengan paper proceeding sebab kita dah ambil paper proceeding, tambah bayat, tambah literature, tambah sikit-sikit, jadilah satu artikel jurnal. Kemudian kalau check turn in, mesti kena dengan paper conference kita tadi. Walaupun artikel artikel kita sendiri, memang kena. Sebab kenapa? Milik berbeza. Artikel ni dah jadi pemilik dia adalah pemilik conference. Conference tu kan ada ISSBN dia sendiri. Jadi dia jadi milik conference tu. Saya, chief editor, nak mengambil hak kepada seminar itu macam mana saya nak mengambil hak daripada seminar tu saya kena buktikan penulisan yang you buat ni penulisan yang you buat ni adalah berat dia similar berat penulisan tu kepada jurnal bukan you copy daripada conference jadi nak tak nak saya nak cakap terus terang nak tak nak kalau you pergi conference turning in pun still kena bawah 30% walaupun you punya artikel sini kat conference sebab pemilik berbeza tadi saya cerita lain Artikel pertama dia jenis A di Emerald. Artikel baru dia nak hantar pun jenis A ke Emerald tu ada pegak Sekarang ni conference publisher lain, journal publisher lain. Ha, jadi memang laku conflict interest jadi you kena less 30%. Dan satu lagi you kena tambah terima kasih kepada. You kena cakap dalam artikel jurnal tu terima kasih kepada seminar atau international conference ni kerana artikel ni telah dibentangkan di sana dan telah mendapat komen daripada uh, beberapa expert dan telah ditambah baik dalam artikel jurnal ni kena buat satu clause dalam bahagian pengargaan tu kita cakap terima kasih kerana artikel ni telah dibentangkan di konferen dan telah mendapat komen daripada expert dan kita telah tambah baik sehingga terhasilnya artikel jurnal ni buat penghargaan kalau artikel tu pernah pergi konferen kena convert jadi artikel jurnal buat ayat terima kasih itu sebagai bukti dari segi ethics bahawa kita declare bahawa artikel ni pernah dibentangkan Ha, kan? Ha, jadi buat benda tu. Itu satu lagi yang kadang-kadang ramai kita tak buat. Kan? Okay, 43. Uh, citation dengan site ni. Uh, okay, ni citation dengan site ni. Ini ha, perkara yang menarik sebenarnya. Saya ingat saya boleh off sampai sini. Tengok jam ku apa? Uh, 12.44. Ya, saya tengok soalan. Okay, kalau ikutkan saya, saya suka cerita citation ni sesi petang sebenarnya. Sebab sesi petang ni dah laju sikit. Dia, dia tak ada macam awal-awal tadi macam dia ni kan. Sesi petang ni dia punya tip dia laju. Jadi saya saya plan uh, kalau ada masa kan saya masuk sebab citation ni panjang. Kalau nak habis citation ni dekat lama sebenarnya citation ni. Jadi waktu jam pun dah 12.45. Uh, jadi saya rasa uh, saya pun sebenarnya nak cut off 12.30 sebenarnya. Ha, jadi 12.30 ni cukup lah kita break dulu. Kita sambung balik pukul 2.30. Tapi sebelum break, saya nak jawab dulu dekat bahagian chat. Okay, kita kita berhenti kat sini sampai citation untuk slide. Sekarang ni saya pergi Q&A lah kalau ada soalan nak tanya. Siapa ada soalan nak tanya, silakan. Sambil-sambil saya refer juga soalan dekat bagian uh, chat eh. Uh, okay. Saya refer kat. Ada soalan nak tanya direct ke sebelum saya pergi dekat bagian chatting? Saya buka soalan kalau siapa nak tanya soalan eh. Assalamualaikum Pakcik. Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh. Selamat siang. Okay. Uh, Pakcik nak tanya apa pasal. Oh, start, ha? ah, ya, sila, ya. Ustaz. Ya silakan Ustaz. Uh ha -huh. ha. Tadi pak cik dah sebut pasal kita nak ambil apa uh, ambil daripada apa kod daripada artikel-artikel tu kita bila rasa fail tu kita tak boleh ubah Terus ke atau macam mana pak cik? Macam ni kalau kalau boleh ustaz benda-benda kalau kita ambil dia tu fakta fakta kita highlight lah kita kata katalah kita highlight hijau kita buat terapi light lah hijau tu penting kan jadi kita highlight hijau maksudnya ni fakta pusing tang uh... mana pun fakta tu tak boleh ubah ayat dia Ubah. Biasanya fakta tu term kan yeah. Fakta tu kita tak boleh ubah Huraian kita boleh tukar Nak cakap yeah. penang style ke Kedah style ke tak apa Tapi fakta tu tetap sama Kita tak ubah fakta Kalau yeah. kata ustaz handsome Orang pusing kat mana pun Perkataan handsome tu kena ada Sebab tu ha. fakta ha, Macam mana okay. mencakap, macam mana pun Handsome tu kena ada perkataan tu Tak boleh ubah Jadi makna dia lain nanti okay. ha, Jadi kalau tanya saya Kalau baca artikel Kita kan kita ada highlighter kalau kalau ya. nak baca tu kita kena highlight hijau fakta supaya bila kita nak nak quote dia ambil tu yang hijau tu tak boleh ubah law dia hijau tak boleh ubah. Dia ubah. Okay, okay. Ha, yang kalau nak highlight kuning ke pink ke benda tu huraian. Huraian tu kita tukar dalam tengok konteks lah ha, kalau konteks islamik mungkin cara ada jelaskan cara macam ni. Kalau ada, -ada segi konteks pendidikan cara huraian dia cara macam ni. Kalau orang bisnes cara huraian dia tetap tapi benda dia sama. Okay. Benda sama. jadi kalau tanya lah, kita ambil satu contoh. Kalau kata, kita kata, macam lah. Kalau kita dah buat kerja, dapat dalam bentuk dapat hasil lah. Orang bisnes ni dapat hasil, bunyi dia untung. Kalau orang pendidikan ni, hasil dia kira pencapaian lah. kalau kata orang agama ni dari segi manfaat. jadi cara penghuraian tu berbeza ikut bidang. Tapi fakta tetap sama. Fakta tetap sama. Ha, Dia buat fakta tu dia cara macam tu. kalau tanya saya, cara yang baik, saya, saya walaupun orang lelaki tak guna highlighter, tapi katanya penting juga highlighter tu. Ustaz kena buat komen sendiri. Highlight merah untuk apa, kuning untuk apa, hijau untuk apa, kena kena buat sistem. Barulah kalau baca artikel tu faham, bukan jadi pelangi. jadi pelangi tu, kita takut dah habis. Oh, lama tak guna highlight kuning ni, pakai kuning lah. Besok hijau, besok kuning lah. Tu tak konsisten. Kalau tanya saya kita gunakan uh, apa maksud dia hijau untuk apa biru untuk apa. Uh, itu memudahkan kita lah. Kalau tanya saya kita jangan ubah fakta lah Yang huraian tak apa. Ah uh, saya uh, nak pasti katang tang fakta tu uh, sebab duk confuse tadi ayat dia tu boleh berubah ke ataupun stay dengan fakta ayat tu ambil sepijik dia ubah ke. Kalau kalau kita ambil ayat sebijik kita kena tadin. Ah uh, tu lah. Ah. Uh. Uh. Yang lah ni kita fakta tu. Ha, jadi yang saya risau ni, hampa nak pusing, pusing sekali dengan fakta. Itu jenuh tu. Kita lipat-lipat sekali dengan fakta. <laughs> Itu yang aduh hai. Ha, tu kadang-kadang bila saya nak hantar profit dekat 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 orang, saya guna highlighter juga. Saya kata pesan kat dia nak pusing ayat boleh tapi yang saya highlight hijau tu jangan ubah. Perkataan ni kekal. Kadang-kadang profit ni bukan bidang kita, dia tak tahu saya nak suruh dia semak kan. Jadi saya tahu semak tu habis pusing ayat saya tu. Jadi saya highlight warna kuning, warna hijau tu beritahu kat dia tak payah ubah lah. Hmm, itu saya bantu dia lah. Kalau, kalau tidak nanti sebab saya ada pengalaman. Saya hantar memang bagus lah. Dia ni memang jenis dia beritahu orang saya. Saya kalau check English saya. Saya kalau benda tak betul saya betulkan set set now. Nah. Dia kata ah, tak apa betul kan. Bila betul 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 dia betulkan tu sedap lah English saya. Tapi dah lari maksud. Sebab fakta tu dia dah tukar ayat. Tukar tu dah jadi kata lain. Jenuh lah saya nak mencari balik, betulkan balik. Macam dua, tiga kerja lah kena buat. Ha, jadi sejak benda tu, bila saya hantar proofread, saya highlight. Yang perkataan kuning ni, saya kata dengan dia, minta maaf, yang warna highlight hijau ni, sorry. Highlight hijau ni jangan ubah. Ha, sebab itu fakta dia. Kalau kita ubah perkataan, dia jadi maksud lain. Ha, oh Dia faham lah. Dia pun cakap, oh terima kasih lah. Kalau, kalau tak beritahu, habis kami lipat ni, dia kata. Ah, sebaik dia beritahu. Ha, kita beritahu. Ha. Okay, terima kasih ya. Ha, okay, terima kasih Ustaz. Alright. Okey, ada yang tanya uh, okay. lagi sikit. Uh, format conceptual paper yang betul sebenarnya ada metodologi part ke sebab kita, kita tengok contoh-contoh artikel yang ada terbit ada yang ada ada yang tak ada. Saya sendiri berujuk pada Amira Razali ni, saya sendiri buat ada masa saya letak contohlah kata kami 50 50 lah. Ada masa saya terbit artikel uh, conceptual katalah saya ada 10. 5 saya letak method, ada ada crew saya tak ada method. Maksudnya flow lah. Intro, LR, method. Ada yang intro, LR terus conclusion. Ha, tak ada method pun kan? Jadi kalau method ni kita nak beritahu dalam konteks kajian topik yang kita nak buat ni apakah method yang yang boleh digunakan. Ha, jadi kita review lah kebanyakan kajian-kajian lepas dalam konteks objektif ni apa metodologi nak gunakan. Tapi kalau saya tulis, saya tulis satu perenggan pendek je metodologi ni. Ha, sebab kita bukan tulis benda yang kita buat sebab kita tak buat lagi. Kita cuma membincangkan, kita review ke dalam konteks objektif ni, hipotesis ni atau research question ni apakah metodologi yang sesuai untuk digunakan. Bukan cerita tentang metodologi yang telah dibuat sebab kita belum buat metodologi. Tapi kalau SLR ada metodologi. Sebab teknik SLR tu metodologi lah. Apa metodologi je? Teknik SLR. Ha, jadi kalau orang buat paper SLR, memang ada metodologi. Metodologi dia SLR tu lah. SLR tu lah metodologi. Ha, kan? H index tu apa? Macam ni Adam, dalam dalam akademik ataupun dalam penulisan artikel ni, kalau artikel kita dah terbit, terbit lah, eh? confirm terbit secara online, kemudian artikel kita menjadi rujukan rujukan pula tu dia dia di side. Kita kan kita kan code ataupun side dia. Bila kita side dia, pada kemudian kita pula terbitkan artikel. Ha, jadi bila konsep dia kalau you terbitkan artikel, saya dapatlah markah citation. Jadi citation tu dia kumulatif kan. Jadi lama-lama dapatlah naik H index tu. Kalau contoh dua artikel saya, Dua-dua artikel saya dah dapat dua kali citation, dapatlah dua H index. Kalau 10 artikel Scopus, 10 artikel Scopus, semua 10 artikel sekali tu dah dapat site 10 kali minimum. Jadi H index saya 10. Ada macam MLM sikit. kalau orang tak faham H index, dia kena faham MLM. kalau konsep dia, saya ada downline. Tapi kalau downline saya tak dapat sale, saya tak dapat apa-apa. Tapi kalau downline saya dapat job, dia dapat sale, saya dapat point. jadi H index ni dengan citation ni baca macam MLM sikit. Ha, dia baca macam tu. Jadi consider dia kalau kita ni, kalau orang akademik, kalau saya tulis banyak artikel tapi tak ada orang nak baca, apa gunanya? Dan kalau orang baca dalam artikel saya tapi tak memperakui, maksudnya orang tak cite. Jadi bila dalam akademik Dunia akademik, ilmu itu perlu di, dirujuk. Ha, itu yang dipakai rujuk. Sebenarnya pakai rujuk ni menunjuk citation. Lagi tinggi H index, lagi tinggi. Lagi tinggi citation, lagi tinggi H index menunjukkan dia jadi pakai rujuk. Lah. Sebab tu bila orang kata betul ke jadi dia you siapa expert you pun kata dapat PhD yang expert ya ke saya, saya google je dia tak ada citation pun tak ada artikel pun kenapa you kata dia pakar rujuk ha kan ha jadi kena tahulah oh dia ni orang industri ha, industri based pada pengalaman oh dia pegang pos apa oh dia dah manager berapa lama ke dia 20 tahun ha tu dia punya consider index dia uh, index bagi orang industri tapi kalau index untuk orang akademik sebab kita ni banyak duduk dekat universiti belajar bukan universiti lecturer bukan universiti atau sebagainya research institution So kita pakai H-index lah. H-index tu menunjukkan semakin tinggi nombor tu semakin expert dia. Eh? Dalam bidang tu lah. Sebab dia telah diperakui orang baca dan orang cite. Eh? Untuk keyword nak masukkan nama jurnal, maksudnya kita tulis nama jurnal. Wah, bukan nama jurnal tu Azian. Jurnal lah panjang keyword. Tatakan nama jurnal tu International Journal of Innovation Management. Jadi perkataan innovation tu dalam keyword. Ha, bukan ha, bukan kalau uh, saya, saya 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 cuba nak faham ni. Kalau gemar online, takkan saya nak letak perkataan gemar dalam dalam keyword. Azian, saya sebutkan tadi nama nama jurnal atau scope of journal. Kalau gemar online ni tengoklah dalam scope dia. Ha, tengok dalam skop. Macam saya cakap tadi kan, serangga. Takkan nak letak keyword perkataan serangga. So, gemar online dekat UKM ni, cuba tengok gemar online ni apa skop dia. So, kita mungkin kena salah satu skop dekat bawah gemar online tu. Ha, jadi, gunakan keyword dalam skop tu, jadikan keyword kita dalam artikel. Ha, tu cerita dia. Minta maaf Azian, mungkin saya cara terang tu tak habis. Ha, jadi, kita pun dok peling. Takkan nak masukkan gemar dalam dalam keyword kan. Ha, and Okey, boleh tolong bagi kontak proof yang bagus untuk artikel dan tesis. Ha, yang ni susah soalan ni. Macam kalau orang sakit, uh, boleh ke katakan kalau kata ahli keluarga kita tak sihat, boleh ke uh, kata saudara saya ni hidup? Ha, doktor pun tak boleh cakap uh, saya boleh hidupkan dia, tak ada. Dia cuma cakap uh, saya cuba yang terbaik. Uh, jadi kalau tanya saya boleh lagi kontak proof yang bagus. Ini kau, saya susah nak jawab kataan bagus ni. Dia ni kawan-kawan proofread ni semua kawan-kawan. Semua ni kawan-kawan recommend kat A kan B merajuk. Bagi tahu yang B kan C ni merajuk. Ha, boleh ikut kawan-kawan lain kalau siapa yang tahu boleh contact dengan Sharifa Izora ni bagi tahulah. Kok-kok dalam ni ada 100 lebih ni orang yang tahu pasal proofread ni di sini buat ha, boleh recommend lah dengan Sharifa Sharifa Izora tengah cari siapa proofread yang bagus. Saya subjektif lah. Saya saya macam boleh buat analisis pula kan, orang ni lebih kat mana Tapi saya jarang cerita ke orang, saya cerita mungkin dekat kawan baik saya Ataupun dengan student-student saya aja. Dia kata yang ni bagus tapi susah nak cakap lah. Macam orang buat literature review pula Sebab tu tak nak cerita ke open, nanti orang terasa kan Okay, sebelum submit dah check, turn in Okay, dah betul kan, cantik Tetapi publisher reject, apakah kuasa kita dia nak reject, dia reject lah Tapi mesti ada sebab sebab dia tulis telah dibincangkan keputusan turn in berdasarkan submission. Itu macam mana ya? Eh? Keputusan turn in result lah. Sebab dia tulis telah dibincangkan keputusan turn in berdasarkan submission. Itu macam mana? Publisher dapat detect kita dah buat turn in ke? Lepas check turn in ada duration time untuk submit ke suatu publisher ke? Mohon. Okey tak ada. Okey ni cerita pasal turn in. Nur Afiqah cerita. Bagi saya, okey. Dalam turn in ada fungsi digunakan oleh akademik iaitu saya. Student saya ada 40 orang. So dia orang buat assignments. Saya nak check adakah antara 40 orang ni ada tiru antara mereka. Bukan tiru lah. Seorang siap pinjam, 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 pinjam. Jadi assignment diorang tu ada yang sama-sama. Saya pesan kat orang Siapa assignment yang copy antara dalam kelas ni. Yang bagi copy pun dapat D. Yang tak dapat copy tak dapat D. Ha, kan? ha. Saya kerana dalam kelas saya tunjuk kat result. Nak tengok tak result degree saya? Saya pun tunjukkan dia push. Bachelor kita penuh D. Ha, saya kata saya belajar degree dulu. Benda boleh repeat. Paper repeat lah. Apa masalah dia? Ha, saya memang geng repeat. Ha, jadi student dalam kelas tu banyak yang drop. Itu agenda saya. Saya first class supaya student saya drop kelas saya. Supaya student tak ramai. Mula-mula ha, daftar 50 orang. Bila saya tunjuk, saya tak ada dapat A pun zaman degree. Jadi you faham-faham lah dalam kelas ni kalau ada dapat A macam mana. Saya ni banyak D. Kalau nak dapat D tu senang lah Saya boleh bagi tips Kalau nak dapat D Sebab degree saya D Orang oh, Maka dia orang pun drop lah ramai-ramai Jadi untung saya Kelas tak ramai ha, Jadi itu itu cerita lain ha, Tapi cerita kat sini ni Sama juga Salah satu dia nak gunakan 30 ini ni Sebab yang nak hantar tiga tu ramai ha, Jadi salah satu cara indikator Untuk reduce kan Nak reject orang kata Cara mudah untuk reject Dia orang buat turn in ha, Jadi turn in tu salah satu factor sebab juga kenapa artikel kita kena reject. Okey. Jadi Turnitin ini ada satu fungsi. Ha, nama dia kadang-kadang artikel ni adalah yang yang mana dia simpan. Jangan klik. Itu ha, tu yang kata-kata kalau guna Turnitin tu ada sekali you tick satu benda tak silap saya retrieve. So you click retrieve tu, automatically orang second time check dia akan dapat detect 90%. Share 98-99% sebab ataupun 100% sebab dia disimpan dalam sistem turn in tu. You jangan tick. Jangan sekali-sekali kata gatal nak turn in ni masuk check dah. Okay. Jadi ada banyak fungsi. Yang yang check retrieve tu untuk saya dalam kelas. Sebab saya nak tengok dalam ni ada tak yang redundant antara mereka. Dapat check. Jadi kalau dia copy-copy saya bagi D. Itu tujuan dia. Tapi kalau untuk check thesis yang battle retrieve tu saya tak tekan. Jadi saya nak check pukul 10 ke, 10.05 minit ke, pukul 11 ke, dia baca lain, dia, dia baca terasing, dia tak baca sama. Mungkin, minta maaf Nur Atikah sebut nama, eh. mungkin Nur Atikah kat sini, masih submit turn-in itu, dia simpan. Bila orang check dekat UK pun, dia akan baca benda tu redundant. Ha, kan? Tapi kalau tanya saya, kalau dia professional, dia mungkin dia dapat macam kata saya lah. Oh dia ni salah ni, dia tertekan. Ha, jadi saya pesan kat dia, tolong betulkan kat sistem turn-in tu, you jangan klik button tu you off kan ha, supaya nanti kami kat sini tengok benda tu tak ada berlaku redundant lah ha kan okey kalau kalau sorry kalau dah terbit artikel lepas tu tesis siap boleh check turn in ha, tu tak ada masalah amiro tanya soalan ha, ni soalan yang tak tahulah kak saya pergi mana-mana ada je soalan ni logik je kat malaysia ni sebelum tu saya bagi intro kita ada banyak phd tau uh, phd Filosofi yang kebanyakan orang buat ni Filosofi phd kita ada phd industri uh, yang maksudnya dia buat dia buat macam Asia research, buat kajian sebenar dekat industri Bukan dia jumpa supervisor, supervisor pergi kat industri Itu ha, biasa yang berlaku kat PhD industri lah PhD, dia duduk je kat industri, supervisor datang ke ke tempat kita Macam kita pergi industri practical lah Kemudian ada PhD, pra PhD articles Ada PhD article, maksudnya dia buat dua paper Q1, ha, dia siap lah tesis dia okay, Yang keempat dia ada doctorate, ha, ramai yang buat doctorate Saya, memang saya buat doctorate okay, Jadi dalam kes ni, contoh ambil paper PhD article PhD artikel tu dua paper citation sorry dua paper Q1 contohnya dia dapat Q1 dua-dua tu Web of Science dan Scopus Q1 so dia terbit je dua artikel tu mas ambil balik dua artikel tu masuk jadi tesis tak buat apa pun dia just copy and paste okay, tambah sikit-sikit outline tu je kemudian siaplah satu tesis bila check turn in 90% elok je dia student saya kebanyakan student saya ni tulis artikel memang banyak bab satu tu habis dia dah publish bab dua dia habis dia publish jadi check turning in 80% student saya. Tapi boleh grade. Kenapa? Sebab kita boleh delete. Dia ada fungsi. Kenapa kita boleh delete? Kerana artikel ini adalah kerja PhD. Thesis artikel ni sebahagian daripada tesis. Jadi kita boleh delete. Delete, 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 delete. Tinggallah 14%. Jadi turn in student saya 14%. Kalaulah yang yang buat turn in tu tak tahu nak guna, ha, tu masalah dia. Dia tak pergi kursus lah. Dia tak tahu nak guna TDA. Jadi bila dia guna TDA, dia tak tahu nak gunakan fungsi delete tu. Delete tu digunakan sekiranya pelajar. Dia dalam kes yang sama kalau master tak boleh. Dia sengaja buat PhD. Kalau dia refer uh, tesis master atau artikel master tu dikira, dikira TDA. In. Tapi di ni tak dikira TDA sebab apa yang tertulis dalam tesis tu adalah dia tersama dengan artikel jurnal. Uh, jadi itu tak ada isu pun. Tak ada isu pun. Kalau kata jadi isu, ambillah semua student PhD saya 8 orang yang dah konvo tu ha, kena tarik balik. Semua kena tarik balik ya. Sebab tadi ini semua 60, 70, 80. Ha, jadi tak ada isu kat situ. Ha, jadi semua tu memang kalau check memang sama. Sudah saya banyak tulis artikel memang almost sama lah. Ha, jadi kalau tanya saya memang ada seorang dua yang tanya nak tukar ayat. Kenapa nak tukar ayat? Ingat kalau tukar ayat maksud sama. Jadi orang pening nanti baca tesi. Elok saya dah komen dah baca. Kau nak hantar nak tukar Ferris Space. Macam saya kena baca balik you Tak payah. Submit je. Kalau saya, saya garang sikit lah macam tu Sebab saya tahu benda tu tak salah ha, Jadi kalau kawan saya dekat universiti Dekat universiti awam dekat Malaysia lagi 100% Sebab semua dalam artikel tu jadi artikel eh, tersiap, Artikel tu jadi tesis ha, Jadi tak ada isu pun Senang cerita boleh kerat Tak ada isu Itu bukan plagiat Bukan plagiat Similarities So isu dia similarities ada Tapi itu adalah kerja dalam PhD Kalau kata Okay buat artikel tak boleh sama dengan tesis Baik buat KPI Okay student PhD tak payah buat artikel ha, Itu betul Ah, ha, baru tadi ini suruh buat artikel lepas tu tak boleh bagi sama pula. Ah, ha, jadi apa guna tiny in kalau ada fungsi tu. Ah, ha, jadi boleh gunakan fungsi tu. Okey. Boleh publish ikut chapter by chapter. Okey, Siti Rafiza. Okey, boleh tapi kena faham betul-betul chapter by chapter ni. Ada setengah orang buat satu objektif satu chapter. Dia bab satu introduction. Bab dua tu objektif nombor satu dalam tu ada intro, LR, method, analysis, discussion. Ah, ha, jadi dia bolehlah tulis artikel based on the objektif kerana satu chapter satu objektif. Okay, yang saya cerita ni, chapter by chapter ni, contohnya, tulis artikel berdasarkan latar belakang dengan penyataan masalah je, satu artikel. Kepentingan kajian, satu artikel. Limitasi kajian, satu artikel. Dekat bab 2, 2.2. 2.2 je, you cerita evolusi of the Malaysia education system. Yang tu buat satu artikel. Ha, tu maksud je, boleh buat artikel based pada outline-outline chapter yang bersesuaian. Okey yang untuk copyright atau IP kalau kita guna uh, maksudnya perlu dapat kebenaran bertulis Ya, kena dapat kebenaran bertulis sebab kita guna hak dia dia boleh saman kita kalau kita ambil tanpa kebenaran dia tak makan modal kita kena kena saman bukan saman sikit-sikit ha, jadi kalau tanya saya bab ni tak boleh main-main kalau bab IP ke soal sidik ke ada simbol copyright dan sebagainya kena dapat kebenaran bertulis kalau tidak nanti kita kena saman. Ah dan ah jadi h index 5 tu saya cakap tadilah. Maksudnya dia ada 5 artikel, okey contoh dia ada 5 artikel jurnal. 5 5 artikel jurnal tu kalau katakan berindex Scopus sebab h index dia dah panjang lagi. H index sorry, h index Scopus ke h index Web of Science. Ah uh, saya ambil contoh h index Scopus. Dia ada 5 artikel uh, index Scopus. Dan lima 5, 5 artikel tu dah dapat citation lima kali setiap satu. Maksudnya artikel satu ada lima citation, artikel dua ada lima citation, artikel tiga lima citation, empat ada lima citation, artikel lima pun ada lima citation. Secara minimumnya. Maka dia dapat action index lah. So kalau macam mana nak dapat action index sepuluh? Kalau nak dapat action index sepuluh, dia kena ada sepuluh artikel. Sepuluh-sepuluh artikel tu dah uh, berindex corpus. Semua je berindex corpus. Sepuluh-sepuluh tu dapat minimum citation sepuluh. Boleh dapat action index sepuluh. Okay. Uh, okay. Selesai dah. Alright, itu komen-komen uh, banyak-banyak ni Kadang-kadang saya suka komen-komen ni Sebab kalau saya guna Zoom ni Dia akan simpan dekat database Jadi setiap komen yang dapat ni Saya boleh himpun lah Saya boleh simpan Dan saya boleh jadi rujukan saya lah Untuk saya tambah baik dalam segi perkongsian ilmu tu ha, InsyaAllah Okay, ada soalan lain sebelum kita tutup Kita rehat Ni best ni Jangan miss Ini Kalau tanya saya kan Ibu Kita panggil ibu lah kan Mother Ibu kepada penerimaan artikel tu Ada kat sini ada 10 perkara yang saya nak cerita dekat citation ni. Ha, nanti nanti kita jumpa sesi petang ni mungkin nak kena jelaskan. Ramai juga ni tanya pasal ash index apa ni semua citation ni. Ha, jadi benda tu akan berlaku dekat perkara yang ke-9. Kita ada 16, 16 topik lagi. Kan? dan kita ada ada lebih kurang kita baru berapa ni? Kita baru masuk uh, um, 42. So kita ada dalam dalam lagi dalam uh, 58 lagi tips yang tu kita akan sambung sesi petang ni. So kita uh, tak perlu lagi kita kita, kita ni kita diskusi, kita stop dulu and uh, jadi saya akan stop share, minta maaf semua saya akan stop share sebab video ni jadi tak perlu panjang. Saya memang nak memang cantik video kita sampai perkara nombor 8. Jadi satu video sesi petang 9 sampai 16. Ha, uh, jadi kita ada dua video lah video sesi pagi sesi petang. Jadi saya stop share, saya off dulu nanti petang ni masuk pakai link yang sama. Okey. Terima kasih semua. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Terehat dulu. Masuk 2.30 kita masuk balik 2 2.30